Assalamualaikum, selamat tengah hari kepada semua penonton di rumah. Kami amat teruja untuk mengalu-alukan anda buat julung-julung kalinya ke Minggu Saham Digital. Acara livestream yang dibawakan khas kepada anda oleh Pemodalan Nasional Berhad. Bersama saya, Sisi Iman dengan hos-hos lain iaitu Ali Farhan, Jigi dan Fia Iskandar yang bakal menemani anda selama 7 hari berturut-turut. Membawakan anda pelbagai program pendidikan yang dibawakan khas oleh Pemodalan Nasional Berhad untuk memperkayakan minda dan mendidik anda tentang kewangan. Jadi marilah kita #labur bersama sepanjang minggu ini. Minggu Saham Digital adalah adaptasi acara tahunan Pemodalan Nasional Berhad yang lebih dikenali sebagai Minggu Saham Amanah Malaysia. Selama 2 dekad, Minggu Saham Amanah Malaysia telah membawakan pelbagai rancangan mesra keluarga serta aktiviti pendidikan untuk rakyat Malaysia menerusi pameran dan acara on-ground terapi. Tahun ini kami akan membawakan pelbagai kandungan dalam bentuk digital terus kepada anda agar anda kekal selamat dan berhibur bersama keluarga dari keselesaan rumah masing-masing. Kalau tahun-tahun lepas dapat tengok Sisi perform untuk MSAM. Tapi kali ini I jadi pengacara you all. Dan pada tahun ini PNB telah merombak MSAM ke format digital selaras dengan perkembangan era teknologi. Maka lahirlah MSD yang bertemakan Labur Bersama. Format baru ini mudah dilayari dan boleh diakses oleh lebih ramai lagi rakyat Malaysia di mana jua di hujung jari sahaja. Ia boleh disertai oleh segenap lapisan rakyat secara serentak di seluruh negara berbanding dengan MSAM secara fizikal yang hanya dikunjungi oleh masyarakat di negeri di mana ia dianjurkan. Program yang diaturkan untuk MSD adalah menyeluruh walaupun ianya berlangsung sepenuhnya secara digital. MSD padat dengan aktiviti interaktif serta hibur didik untuk membimbing masyarakat tentang pelaburan serta memupuk tabiat dan sikap yang bertanggungjawab dalam pengurusan dan perancangan kewangan. Seperti acara MSAM sebelum ini, MSD terus mendapat sokongan syarikat-syarikat pelaburan PNB. Menerusi program masing-masing, para pelabur dan orang ramai boleh meneroka operasi perniagaan syarikat tersebut dan memahami hubungan kait antara pelabur anda dalam dana ASNB dengan prestasi instrumen kewangan dan syarikat-syarikat pelaburan PNB. Anda juga akan memahami hubungan antara risiko dan pulangan. Bagaimana pulangan yang dijana oleh PNB daripada wang pelaburan anda kemudian diagihkan semula kepada anda dalam bentuk agihan pendapatan ataupun dividen. Sebelum kami memulakan siaran langsung ini, kami ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada rakan-rakan korporat kami. Pemodalan Nasional Berhad mempunyai 3 peringkat rakan korporat untuk Minggu Saham Digital. Dalam kategori rakan premier adalah Melayan Banking Berhad Maybank, Sime Darby Plantation Berhad dan UMW Holdings Berhad. Manakala rakan utama adalah Sime Darby Berhad, Sime Darby Property Berhad, SP Setia Berhad, MIDF Berhad dan Perusahaan Automobil Kedua Sendirian Berhad Pro 2. Dan tidak lupa kepada rakan Minggu Saham Digital yang lain, MNRB Holdings Berhad, Chemical Company of Malaysia Berhad CCM, Duo Pharma Biotech Berhad, Velasco Energy Berhad, Sapura Energy Berhad dan Projek Lintasan Kota Holdings Sendirian Berhad atau Prolintas. Para penonton yang dikasihi sekalian, sepanjang Minggu Saham Digital, 2,500 pemenang cabutan bertuah akan dipilih secara rawak untuk memenangi e-voucher Lazada bernilai RM50. Untuk menang, anda cuma perlu mendaftar di microsite kami iaitu di www.minggusahamdigital.com.my. Dan pada petang ini juga, sistem kami akan memilih 500 pemenang cabutan bertuah yang pertama. Jadi sila periksa email anda dalam jam ini untuk ketahui jika anda terpilih. Jangan risau kalau anda tak menang, masih ada 4 hari untuk anda menang. Nantikan pengumuman pada 19, 20, 22, 23 November. Para penonton sekalian, kalau anda belum berdaftar di laman mikro kami www.minggusahamdigital.com.my, daftarlah sekarang untuk menyertai peraduan pencarian harta karun maya. #mana kod?
Mana agak-agaknya kod tu sepanjang acara ini ada kod-kod tersembunyi yang akan dipaparkan dalam semua video yang disiarkan di dalam setiap rancangan live pada laman sosial Facebook dan YouTube Minggu Saham Digital. Juga di laman rakat korporat Minggu Saham Digital serta di laman web Minggu Saham Digital iaitu di www.minggusahamdigital.com.my. Kumpulkan seberapa banyak kod yang anda boleh dan kemudian kunjungi laman web Minggu Saham Digital untuk memasukkan kod di halaman penebusan. Lagi banyak kod anda kumpulkan, lagi tinggilah peluang anda untuk menang. Jadi jom kita saksikan video ini. Nampak tak? Jadi secara kesimpulannya, sepanjang acara live stream ini ada hadiah bernilai lebih 500,000 termasuk sebuah Ford Ranger, sebuah Toyota Vios, sebuah Pro 2 Arus, sebuah Yamaha R25, 8 unit Honda Dash 125S you all, dan e-voucher Lazada bernilai lebih RM180,000. Wow, banyaknya. Untuk maklumat lanjut, syarat-syarat peraduan, terma dan syarat boleh didapati di laman web kami di www.minggusahamdigital.com.my. Kalau nak tahu cara-cara untuk menyertai setiap peraduan yang ada, setiap langkah, step by step, ada diperincikan di laman web tersebut. Dengan pelbagai rancangan hebat dan juga hadiah menarik untuk dimenangi, jangan lupa you all tekan like laman sosial kami untuk dapatkan maklumat terkini serta pengumuman rancangan-rancangan menarik yang telah disediakan. Jadi teruskan menonton dan jangan lupa kongsikan Minggu Saham Digital dengan sertakan hashtag apa? Labur bersama di media sosial anda. Dan kemudian pada jam 1:30 tengah hari, sertai Dato' Abdul Farid alias Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Maybank dalam rancangan Cikgu CEO. Di dalam rancangan Cikgu CEO ini, kami akan mengupas soalan-soalan berkaitan konsep-konsep kewangan. Dan cikgu-cikgu kami ini akan menjelaskan konsep-konsep ini dalam cara yang sangat mudah. Jadi kalau anda budak sekolah, ataupun sudah bersara pun akan dapat faham dengan mudah sekali dan aplikasikan pengetahuan ini dalam kehidupan seharian anda. Episod ini ditaja oleh Maybank Humanizing Financial Services dan Dato' Farid akan membincangkan sejarah perbankan dan kepentingan menabung. Wah, Sisi kan, kalau nampak perkataan sejarah tu macam takut je. Tapi jangan risau, kita janji ia akan menjadi mudah untuk anda semua fahami. Episod ini dianjurkan oleh Maybank Humanizing Financial Services. Seterusnya, saya menjemput anda untuk menyaksikan edisi pertama rancangan ASB Eclif MBA Masterclass bersama Prof. Dr. Melati Nungsari. Nampak? Nama pun dah vogue you all. Seorang pakar mikroekonomik yang mengkhususkan diri dalam organisasi industri, ekonomi awam, reka bentuk pasaran dan pendidikan ekonomi. Beliau akan memberi kuliahnya mengenai platform dan kebaikan sosial pada jam 2:30 petang. Masterclass Dr. Nungsari akan memperkenalkan konsep dan praktik strategi platform dan bagaimana strategi ini berbeza dengan model perniagaan lain. Topik yang dibahas akan merangkumi gambaran umum mengenai kejurutaran mikro di pasaran dan cara-cara untuk menentang persaingan dalam platform. Rancangan ini dibawakan oleh Asia School of Business. Asia School of Business ditubuhkan oleh Bank Negara Malaysia dengan kerjasama MIT Sloan.
Tapi kan anda semua nak tahu apa lagi yang tersedia buat penonton hari ini. Mesti nak tahu kan. Jadi saksikan My Cerita bersama hos Dahlia Syazwan. Dia ni sangat cantik tau. Jadi kalau sambil-sambil dengar isi tu macam wah, tengok Kak Dahlia tu macam wah, seronok je kan. Yang akan membuat pegawai-pegawai pemodalan nasional Berhad untuk mengetahui selok-belok PNB yang merupakan salah satu syarikat pengurusan dana terbesar di Malaysia pada jam 3.30 petang. Rancangan ini dibawakan oleh Pemodalan Nasional Berhad. Selain itu, kalau tadi kan macam semua sejarah lah, kewangan lah, rasa macam macam mana? Ada tak yang hiburan yang nyanyi-nyanyi? Ada. Jangan ketinggalan untuk mengikuti. Itulah dia. Susah. So are you all mengikuti konsert Maya Agong Pass the Mic. Konsert mega Minggu Saham secara maya di mana Hil Husaini. Dan bila kau hadir bagai satu misteri. Janganlah bagi I nyanyi. I hari ini nak hosting you all. Okay, kita ada juga Hakim Ahmad, Dayana Faiza, Keklik, DJ Caesar dan Aman Ra akan menyanyi secara live bersama-sama. Saksikanlah mereka dalam konsert Maya besar-besaran pada hari Sabtu 21 November 2020 jam 8.30 malam hingga 10.30 malam secara live di rumah anda. Wah, sambil-sambil pakai baju kaftan tu kan kat rumah kan. Lepak-lepak kat living room tu. Boleh tengok konsert ya. Okey, memang menyeronokkan dan anda berpeluang memenangi pelbagai hadiah menerusi permainan menarik semasa program Pass the Mic ini nanti. Itulah dia untuk Minggu Saham Digital ni sebenarnya. Macam-macam hadiah, macam-macam sambutan bertuah lah, macam-macam lah. Okey, jadi nak tahu tak apa yang boleh saudara-saudari menang? Sisi dengar korang cakap nak tahu tu sebab dari hati orang kata macam telepati tu, dengar je orang cakap nak Sisi nak. Jadi untuk pertandingan ni akan ada perodua arus. Itu hadiah dia, gepak kan. Jadi teruskan menonton untuk maklumat lanjut dan jangan lupa klik akan hadir pada laman acara Pass the Mic di Facebook. Sambil berhibur, kita juga akan selami ilmu untuk memperkasakan kefahaman anda dalam pengurusan kewangan. Daripada memilih kediaman idaman dalam rancangan selesa yang dihoskan oleh Awal Asyari, memahami enjin kereta-kereta ternama dalam kereta kita dengan Hizman Huzair dan Fahrin Ahmad, sampailah perbincangan mendalam tentang kewangan Islam. Sopan sikit bila sebut Islam tu kan. Minggu Saham Digital adalah platform untuk mempelajari cara pengurusan kewangan anda di samping berhibur. Jadi saudara-saudari boleh lihat memang banyak benda menarik akan berlangsung pada minggu ini di Minggu Saham Digital. Jadi jangan lupa untuk bersama kami setiap hari dari jam 12.30 tengah hari hingga jam 10 malam. Dan anda semua boleh tinggalkan komen. Nak komen Sisi punya baju cantik ke apa ke, semua sebenarnya boleh you all. Dan mana tahu kami akan pilih untuk bacakan komen anda di sini. Jadi kalau selalunya orang macam Sisi sebutlah nama kita, sebutlah nama kita. Sisi akan sebutlah tapi anda semua kena komen ya. Okey, dan jangan lupa kongsikan Minggu Saham Digital dengan sertakan #labur bersama di media sosial anda. Teruskan bersama kami dan jangan ke mana-mana. Okey, pertama sekali kita akan menyiarkan sembang-sembang ASNB di Facebook, YouTube dan Instagram live. Siri Forum Bual Bicara ini akan membincangkan topik-topik utama yang dibawakan khas oleh Amanah Saham Nasional Berhad untuk memperkasakan diri anda dengan pengetahuan dalam bidang kewangan, di mana kami menjemput pakar industri untuk berkongsi rahsia dan kepakaran mereka. Bukan mudah ya, di Minggu Saham Digital je kita ada. Dan di Facebook dan YouTube, moderator kami hari ini Fatri Yahya. Abang Fatri Yahya merupakan seorang lyricist yang terkenal ya. Dan tetamu jemputan Suraya Zainuddin, penulis dan pengasas blog Ringgit Oh Ringgit, akan berbincang tentang COVID-19 merubah segalanya. Bagaimana sedikit perubahan dalam gaya hidup boleh membantu mengharungi masa sukar ini. Di laman sosial Instagram pula kami di Minggu Saham Digital, Encik Syahrir Sarapudin akan berbual bersama Abdullah Syafiq Ahmad, pengasas
Asa Pro resources mengenai topik pendapatan alternatif sebagai sumber pendapatan tetap melalui saluran Instagram Live. Ikuti perkongsian pengalaman dua anak muda yang berani menongkah arus ini. Jadi kalau anda berminat untuk menonton topik bualan ini, ikuti Minggu Saham Digital di laman sosial Instagram. Ia akan disiarkan secara live. Jadi jumpa anda di sana. Kedua-dua rancangan sembang-sembang ASNB ini dianjurkan oleh Amanah Saham Nasional Berhad Pilihan Pelabur Bijak. Its compelling design, its tailored technology, and its relevant innovation. And they combine to create a vehicle that will truly resonate on an emotional level. The new Range Rover Velar changes everything. Its compelling design, its tailored technology, and its relevant innovation. And they combine to create a vehicle that will truly resonate on an emotional level.
The new Range Rover Velar changes everything. Grant Stella 8000 0W20 makes cold start easy and instant oil flow throughout the engine. Specially formulated unique antioxidant additives controls oil thickening at high operating temperatures and conditions, guard against imminent severe wear. Advanced detergent system disperses contaminants in the oil to prevent sludge and varnish deposits for cleaner engine performance. The new Knockout technology protects your engine against low-speed pre-ignition known as LSPI that occurs in today's smaller and powerful engines, especially turbocharged gasoline direct injection engines known as TGDI. In a normal combustion, spark-triggered ignition is designed to propel with the pistons forward, creating pressure to support pistons' downward push. LSPI is an abnormal combustion event resulting in catastrophic engine damage when the air and fuel mixture ignites before the spark plug fires, resulting in extreme pressure and engine failure. Grant Knockout is formulated with advanced additive technology, giving you the ultimate protection and peace of mind for your journey. Move further, last longer with the new Grant Stella 8000 0W20 APISN Plus engine oil.
Assalamualaikum dan selamat tengah hari untuk anda semua yang bersama kami live di Minggu Saham yang bermakna hari ini, Minggu Saham Digital bersama saya Fitri Yahya untuk hari ini. Berkongsi ilmu dan pengalaman keuangan daripada pakar yang hebat untuk mengupas pelbagai topik yang menarik bersama dengan saya. Dan juga pastinya inilah satu perkara yang amat penting di saat kita tempuhi detik yang sukar. Dalam menempuh detik sukar ini, apakah ilmu yang perlu kita ada? Kadang-kadang kita ada keuangan tapi semakin menyusut. Kita ada pelbagai ilmu tapi tak dapat dipraktiskan dengan cemerlang, mungkin kerana kurang upgrade ilmu. Sebab zaman telah pun berubah, macam-macam boleh terjadi. Dan inilah masa untuk anda bersama kami dalam minggu yang terbaik, Minggu Saham Digital. Walaupun tidak bersua muka, tapi tetap ada peluang untuk kita tambahkan ilmu bersama. Dan untuk hari ini, saya akan bersama anda pada hari ini, esok Sabtu, Ahad, Isnin dan Selasa dengan tetamu yang berbeza pada pukul 1 sampai 1.30. Pastikan anda bersama saya sebab ada limpahan ilmu bakal menanti anda. Dan untuk hari ini kita akan berbincang bagaimana COVID-19 mengubah segalanya. Dan untuk itu saya akan bersama dengan seorang panel, pengasas dan juga penulis blog Ringgit Oh Ringgit, Cik Suraya Zainuddin. Apa khabar? Khabar baik Fitri, Assalamualaikum. Ya, baik. Dan hari ini kita pertama kali bersua dengan satu perkara yang walaupun santai tetapi amat penting untuk semua. Baik, kita sedari bahawa COVID-19 memberi kesan yang sangat besar kepada ekonomi dan kewangan individu. Ramai yang terjejas dan kehilangan pendapatan. Jadi, apakah sebenarnya pengajaran yang paling bermakna untuk semua dalam konteks kewangan supaya semua orang bersedia dengan apa jua kemungkinan? Silakan. Terima kasih Fitri. Pengajaran yang saya boleh nampak daripada kesan COVID-19 ini ialah sebenarnya ada, kalau nak simpulkan ada dua lah. Satunya ialah kepentingan dana kecemasan. Stres bila tak ada duit ni stres yang sangat melampau. Jadi orang yang ada dana kecemasan, Alhamdulillah boleh bertahan lama sikit. Orang yang tak ada dana kecemasan, susahnya sekarang. Yang kedua yang kita boleh dapat tahu ialah apa jadi dengan sistem kita sekarang ni di mana ramai orang tak ada dana kecemasan. Jadi kita kena buat sesuatu. Ada setengah orang mungkin keluarga mereka jenis yang suka dia cakap benda macam biar menyesal beli, biar menyesal tak beli. Jadi budaya berbelanja tu kuat. Tapi jaga juga dalam masa yang sama kita boleh juga cakap gaji minimum kita memang kecil. Jadi memang orang susah nak dapat dana kecemasan tu. Itu bukan saya cakap, itu BNM cakap. Jadi banyak cara yang kita boleh buat supaya orang boleh kumpulkan lebih dana kecemasan dalam masa akan datang. Itu dia, dana kecemasan sebagai perkara pertama yang paling penting untuk kita bincang hari ini. Jangan lupa catatkan sambil anda mungkin makan, sambil anda membuat apa jua pekerjaan, dana kecemasan. Baik, soalan yang kedua, walaupun kita dah ada kewangan yang agak baik ataupun dah semakin menyusut, penting untuk barangkali menilai kembali status kewangan. Mungkin kita nampak macam banyak tapi rupanya ada hutang, ada liability yang kita tak perasan. Jadi menilai pada masa yang sama juga untuk mengawal semula kewangan dan perbelanjaan. Ya. Betul. Jadi untuk sekarang ni dan terutamanya kepada orang yang mungkin mungkin pendapatan makin kurang, makin terjejas kerana COVID-19, mungkin dapat buat semula bajet supaya anda kena kurangkan perbelanjaan. Kos dah tak boleh sama dengan dulu, kos kena kurangkan. Jadi buat bajet itu kena cek. Tengok pendapatan yang ada berapa, yang keluarnya berapa. Jadi kena tengok. Kalau cukup, Alhamdulillah. Kalau tak cukup, itu susah sikit. Jadi kena buat cara apa pun yang boleh buat supaya boleh kurangkan dan juga kena tambahkan pendapatan. Dan yang ketiganya ialah kena sendirilah macam Fitri cakap tadi. Kena usahakan diri cari ilmu, cari ahli-ahli Financial Education Network ni, cari timba ilmu supaya dapat strukturkan hutang contohnya. Banyak benda yang kita boleh buat supaya kita punya kewangan lebih kuat lagi. Okey, itu dia. Kata kunci yang kedua untuk menilai semula kewangan kita. Baik, saya juga ingin bertanya, ini memang mungkin siapa yang faham kewangan akan tahu tentang menstruktur kembali kewangan. Sebab itulah sekarang ni kita dalam keadaan yang kecemasan, terutama yang berniaga, kecicilan ke, besar-besaran ke, tiba masanya untuk masuk gear 5 untuk menstruktur kembali kewangan. Bagaimana? Okey, cara untuk menstrukturkan hutang tu ialah paling penting sekali kita tak boleh nak lupakan hutang. Sebab banyak terjadi orang dia lupakan hutang dia mungkin susah
stres tak fikir kan. Jadi dia lupa sampai tiba-tiba satu hari mungkin bank contact cakap, maaf tuan, puan, kami terpaksa tarik balik kereta, terpaksa tarik balik rumah. Jadi kita tak nak perkara macam tu terjadi. Okay? Jadi yang cara untuk strukturkan hutang tu ialah dia akan nasihatkan, pihak bank ataupun pihak AKPK akan nasihatkan. Mungkin kalau ada contohnya ada 3, 4, 5 hutang, mungkin dia akan jadikan satu saja dengan kadar yang lebih rendah. Itu satu cara dia strukturkan. Satu cara lagi ialah mungkin dia akan cakap, okey sekarang ni mungkin daripada bayar balik 300 bulan, mungkin dapat bayar balik 200 bulan. Jadi dapat kurangkan sikit beban bulanan tu. Itu cara dia strukturkan hutang. Itu dia. Kalau kita dapat duit kan contohnya, nak bayar hutang dulu ke nak simpan dulu macam mana? Sebab hutang satu komitmen kan? Macam mana tu? Okey. Yang paling penting ialah bila dapat tengok dengan bajet, hutang tu memang kena buat jadikan priority dulu. Yalah, kalau kita tak ada rumah, tak ada kan susah keluarga kan. Jadi memang kena check dulu. Tapi kalau ada hutang yang yang kalau kena bila cakap dengan KPK macam sekarang ni BM6 ada cakap kan, kalau tak dapat sangat cakap dengan dia akan tolong. Jadi ada pertolongan dekat situ. Tapi kalau rasanya hutang tu hutang yang sangat-sangat tinggi, memang betul-betul kena cekalkan diri, minta tolong tu ialah perlu. Saya sekarang ni saya nak tekankan, ada orang dia jenis, kalau dalam bahasa Inggerisnya dia avoidance personality. Dia orang yang personality macam ni, dia takut stres, takut nak berhadapan dengan masalah. Jadi kita saja nak beritahu dengan orang, masalah tu boleh dibantu tapi kena cekalkan diri, minta tolong. Itu yang paling penting. Itu dia. Dan juga amat penting kepada semua orang untuk masa inilah untuk menurunkan sedikit keegoan. Maksud saya di sini tentang perubahan gaya hidup. Semua orang dah biasa berbelanja, mungkin ketika makan pun sehari sampai RM100 ya. Order macam-macam, sekali order tu macam berpuluh-puluh ringgit. Makan nak yang high class. Jadi bila berlaku sebegini, pendapatan dah berkurang, penting untuk mengubah gaya hidup. Sama ada di tempat shopping ke, jenama-jamu yang dipakai ke dan sebagainya. Sebab ia adalah satu hanya kehendak saja, bukan keperluan ya. Jadi macam mana cabaran untuk menurunkan gaya hidup supaya kewangan itu dapat kita stabilkan kembali. Macam yang Fitri cakap tadi, kemahuan tu memang susah, nak tahan nafsu tu memang susah. Sekarang ni mungkin kita boleh cakap pasal ada dua jenis orang. Satu ialah yang dia kalau dia dapat potong, dia dapat cash flow dia lebih banyak. Dia dapat simpan dana kecemasan. Tapi juga tak dinafikan, ada juga orang di luar sana yang dia memang dah potong dah, memang dah tak dapat dah. Nak potong apa lagi pun memang tak dapat. Yang itu adalah kena cari bantuan luar lah, cari bantuan kerajaan, cari bantuan daripada ahli Financial Education Network. Jadi cara-cara untuk orang potong perbelanjaan, kebiasaannya 3 benda yang paling tinggi untuk perbelanjaan keluarga. Tempat tinggal, kenderaan atau transportation dan juga makanan. Jadi 3 ni, ini kita tak fikir pasal berbelanja shopping tiap-tiap minggu, pergi beli barang yang beg-beg, baju baru itu semua dah tak fikir dah. Kita dah sangka you dah potong dah perbelanjaan tu. Jadi 3 kategori terbesar ni dan ramai orang buat banyak sangat strategi untuk betul-betul kurangkan. Contohnya ada orang dia pilih untuk pindah balik rumah keluarga supaya dapat simpan jadi duit rumah sewa. Ada orang dia buat macam contohnya dia buat strategi 1 bulan, 2 bulan kita makan vegetarian. Contohnya, ada orang juga dia mungkin pindah daripada rumah sewa yang jauh daripada tempat kerja, dia pindah kepada tempat yang dekat dengan kerja dia supaya dia dah tak ada ekstra perbelanjaan kenderaan contohnya. Jadi 3 perbelanjaan ni adalah paling besar dan duit yang kita dapat simpan tu kita masukkan ke dalam dana kecemasan. Baik, ada juga yang bertanya sebab ada yang kirim soalan katanya sesuai tak masa ni untuk kita berniaga? Kata dia memang tak pernah berniaga, tiba-tiba macam tengok semua orang digesa untuk buat perniagaan online. Jadi nak jual apa? Takkan terus nak jual kereta kan? Mungkin adakah cara untuk berniaga yang praktikal sesuai untuk membina tabungan dana kecemasan? Kita takut pula nanti bila dah gairah sangat nak berniaga, takut terjebak dengan hutang baru.
ataupun dengan komitmen baru. Sebab bila ada komitmen baru ni, hutang makin bertambah. Silap strategi. Jadi adakah digalakkan ataupun perlu tambah ilmu dulu, masuk kelas dulu, kemudian barulah kita dapat berniaga tambah ilmu itu. Bagus soalan tu Fitri. Jadi kalau macam dari segi berniaga ni, kita yang paling penting sekali, kita cari perniagaan yang modal kecil. Jadi sekarang ni kan ramai orang dia ingat kalau nak berniaga kena ada modal 1,000, 2,000, 10,000 dan selebihnya. Jadi nanti tak lama lagi bila orang dapat dana baru daripada EPF contohnya, kalau boleh duit tu kita simpan jadi dana kecemasan dan kita cari peluang bisnes yang tak perlukan capital yang besar. Kita boleh jual barang orang dulu contohnya. Dan juga ada strategi yang orang pakai. Yang ni saya boleh sharekan pada penonton. Apa yang mereka buat ialah mereka buat strategi pre-order. Jadi mereka jual dulu, kutip duit dulu daripada pelanggan dan duit tu baru dia buat rolling untuk cari barang yang pelanggan mahukan. Jadi duit yang asal tu dia tak perlu simpan barang dulu dan juga dalam masa yang sama dia boleh tahu barang ni sebenarnya orang nak. Jadi jangan kita jual barang yang orang tak nak, kita jual barang yang orang nak. Kita jual servis yang orang nak. Cari pelanggan dulu, baru kita cari mana nak supply barang. Okey, lagi satu, ini juga tentang gaya hidup sebenarnya. Sebab bila kita sebut tentang kehidupan ni, ada orang yang dulu dia betul-betul pentingkan kelas ya. Dia tak beli barang buy one free one. So, barangkali nak jaga status. Jadi masa ni kena buanglah sikit keegoan tu ya. Mungkin beli di pasaraya yang biasa-biasa saja. Yang mungkin tadi saya sebutkanlah, beli satu dapat percuma dua ke. Ataupun barang yang memang dalam pack yang besar-besaran, yang jimat kan. Jadi ibu biasa jadi ketua keluarga untuk membeli ni. Ataupun seorang isteri. Jadi macam mana peranan yang perlu dimainkan supaya dapat mengurangkan. Kadang-kadang kita dulu mungkin ada kewangan yang bebas. Pergi ke mall mungkin ambil saja kan. Zaman sekarang kena buat list. Yang mana ada promosi. Sekarang orang dulu memang dia kata, aku bukan jenis yang beli barang diskaun ni. Tapi sekarang ni kenalah. Sebab kita perlu mencipta tabungan yang kuat. Puan Suraya, macam mana? Itu betul sangat Fitri. Memang ada setengah orang lah. Dia jenis yang macam, diskaun ni mesti barang tak elok. Mesti barang dia nak jual lama, mesti ada lubang ke kat baju tu. Ada orang fikir macam itulah. Tapi kebiasaannya orang yang dia memang tengah nak kumpul duit ni, dia dah okey je dia mencari barang yang murah tu dah tak jadi masalah. Mungkin pada masa yang ini, mungkin kita cuba dekatkan diri dengan kawan-kawan yang suka simpan duit. Jadi kadang-kadang benda-benda macam ni bukan kita sendiri yang nak beli tahu. Kadang-kadang kawan kita hasut, kadang-kadang keluarga kita hasut. Betul tak? Fitri pernah jadi kan? Jadi kadang-kadang bila kita macam pergi keluar dengan kawan ke apa ke, dapat tengok baju yang full price punya. Tengok, lawa tak? Dia kata, lawa, beli, you kena beli. Dah terbeli sebab kawan hasut contohnya. Jadi kita kena dekatkan diri dengan kawan-kawan pun yang sama mentaliti dengan kita, yang sekarang ni kita kena simpan dulu. Jadi konsep ini dalam bahasa Inggerisnya namanya delayed gratification. Cara saya sendiri fikir ialah, kalau nak sesuatu tu tunggu dulu. Tunggu seminggu, 2 minggu, 3 bulan, setahun, baru beli. Kalau macam dah lebih, contohnya ikut harga barang lah ya. Kalau dah macam lebih 3 bulan macam tu, masa terfikir lagi, baru kita tahu, sebenarnya kita nak. Tapi kebiasaannya, barang-barang tu dah seminggu dah lupa. Kan? Jadi bila dah tak nampak je dah lupa. Jadi dekat tempat tu, kalau kita dapat, kita letak dulu, kita jalan dulu, baru kita dapat kurangkan sikit nafsu membeli tu. Okey, dan semua ini memerlukan kepada disiplin yang amat tinggi. Sebab tanpa disiplin kita buat apa sekalipun takkan berjaya. Sebab semua orang perlukan kepada satu konsistensi ataupun dalam bahasa Arabnya istiqamah untuk melakukan perkara ini. Baik, juga penting untuk ada ambience ataupun ekosistem yang baik. Kadang-kadang kita ni seorang je, tiba-tiba yang depan kita ni memang boros, yang sini macam tak ada motivasi. Penting untuk kita berada bersama orang-orang yang positif, orang-orang yang baik, orang-orang yang celik kewangan, supaya kita dapat ilmu lah. Kadang-kadang kita bersembang hanya dapat negativity kan. Sama ada buku yang kita baca, apa yang kita baca hari-hari itu juga memberi input kepada diri kita. Macam mana? Betul sangat Fitri cakap tu. Kita sekarang ni dia
kalau nak komplain tu senang. Nak komplain, ni salah itulah, salah inilah, salah majikan lah. Memang salah dia itu memang ada. Contohnya kalau majikan tu dia kasih gaji minimum 1,200, memang nak buat macam mana? Jadi kita cuba untuk cari kerja baru yang kita dapat tampung keluarga kita. Itu memang betul. Tapi dalam masa yang sama, kita juga sendiri kena cekalkan diri macam mana kita nak cari keadaan yang lebih bagus untuk keluarga kita. Macam mana untuk kita belajar dengan taktik-taktik kewangan. Macam mana kita nak cari orang yang suka berniaga dan suka kongsi tips perniagaan dengan kita. Jadi benda-benda macam ni, contohnya banyakkan membaca, banyak tonton program-program macam ni, banyakkan cari kawan-kawan baru yang suka yang tak suka komplain. Itu penting. Cari kawan yang tak suka komplain. Baik, bagaimana pula dengan katakan kita ada satu jumlah wang yang kita simpan contohnya dalam ASB kan. Itu patutnya jangan kacau langsung kan sebab ia mungkin berguna pada masa akan datang. Macam mana dengan kewangan yang sebegitu yang menjadi ini tentang masa depan kita, masa depan anak-anak. Penting untuk ada ASB itu kadang sebagai talent hayat yang cukup penting dalam kehidupan. Betul. Saya sendiri pun ada tabung ASB daripada saya masa waktu baru belajar pun dah buka dah baru. Dan alhamdulillah duit tu saya simpan sikit. Walaupun RM10 pun masa tak ada duit pun saya letak juga. Jadi saya rasa ada setengah orang cakap, duit tak banyak mana pun nak letak dekat tabung kecemasan. Baik tak payah, baik letak dalam bank je. Tapi sekarang ni yang penting ialah tabiat nak letak duit asingkan tu. Okay? Kalau nak keluarkan, kalau betul-betul sesak, nak keluarkan duit ESB itu bukannya susah. Kan? Senang je nak keluarkan. Tetapi proses nak keluar, nak masukkan di dalam tu, kalau kita dah biasakan, minggu ni kita masuk RM10. Minggu depan kita masuk ada rezeki lebih sikit, kita masuk RM20, masuk RM100. Dia tabiat tu dah ada. Jadi kalau dia lebih bagus, kalau kita ada tabiat tu dalam setiap bulan contohnya, daripada kita sekaligus masukkan contohnya 1,000 setiap 5 tahun. Jadi semakin konsisten kita buat benda tu, semakin kita ingat, semakin kita fikir, duit ni kena asingkan, nak letak tempat lain, makin elok untuk hidup kita. Okey, dan juga sedikit tambah sikit tentang cara untuk dapatkan wang ataupun cara untuk meningkatkan tabungan. Contohnya sekarang kita sebenarnya memang kita ni kaki shopping, katakan setiap bulan je muka kita je yang ada di situ untuk terlibat dengan pre-loved item, kembali menjual. Kadang-kadang contoh minta maaf ya, ada juga kawan saya perempuan yang kata dia ada 100 kasut, tapi dia nak pakai kasut, dia tak tahu pilih yang mana sebab terlalu banyak kan. Baju tu terlalu banyak, macam almari pun dah tak muat. Jadi masa barangkali untuk menjual pre-loved item sebab ia boleh menjadi sumber kewangan yang baik juga. Macam mana? Okay. Cara nak menjual pre-loved item ni, bila saya tengok strategi-strategi yang orang pakai, dia gambar kena lawa lah. Okay, gambar kena lawa. Dan juga strategi, orang kata copywriting kena buat nampak supaya informasi dekat dalam tu dapat sesuai untuk pembeli. Sebenarnya pembeli ni ada banyak jenis kan. Dia ada jenis yang bagian hunter, so macam orang-orang macam tu kita kasih dia free gift ke, ataupun kita kasih dia diskaun lebih sikit ke, kita kasih dia free shipping ke. Ada juga orang yang dia nak tahu, dia jenis orang online shopper yang nak tahu dia dah tahu dah apa yang dia nak. Dia cuma nak tahu you dapat kasih dia cepat ke tak. Kan? Jadi you kasihlah servis macam tu. Okey, cakap, kalau you post saya kalau you transfer dengan saya hari ni, saya post hari ni juga. Jadi orang macam tu pun ada, ataupun saya COD dengan you, saya jumpa dengan you pun boleh juga. Jadi bila you dapat tahu macam mana jenis pembeli yang you nak tarik, you dapatlah buat gambar lawa-lawa, buat tulisan cantik-cantik, buat insentif supaya dia dapat beli dengan cepat daripada you. Tak meleret-leret. Kadang-kadang orang tanya kan, PM harga berapa, yang ini boleh dapat gambar lagi ke tak. Letak dah siap-siap dekat situ. Bagaimana pula dengan individu yang terlibat dengan hutang kad kredit? Sebab bila kita tak bayar, dia akan bertambah kan? Jadi itu yang paling membimbangkan. Jadi apa cara terbaik supaya kita bayar? Mungkin ada hutang ni bila kita tak bayar dia ada punya bunga dia ataupun persen dia kan. Jadi itu yang kita membimbangkan, kadang kita tinggalkan. Lepas 6 bulan tengok hutang itu makin bertambah. Jadi itu juga perlukan satu ilmu juga, silakan. Ya.
Hutang kad kredit ni susah betul nak cakap. Sebab dia orang fikir duit dalam, ada dua jenis orang tau. Ada orang yang fikir kredit limit dekat dalam kad kredit tu ialah duit dia. Dia macam, oh kad kredit kasih saya 3,000. 3,000 tu duit saya. Okay, itu tak betul lah. Tapi ada juga orang yang dipakai dengan sangat-sangat elok dan dia dapat bayar tiap-tiap bulan. Jadi financial tu yang sangat bagus untuk kewangan dia. Jadi orang yang sekarang yang ada kad kredit, perkara pertama ialah jangan tambah hutang barulah. Okay. Sebab saya cakap itu sebab orang yang sebenarnya stres hutang ni, mood membeli dia lagi banyak. Nafsu dia lagi banyak. Stres. Jadi okey, nak hilangkan stres, beli makanan ataupun beli baju baru. Jadi stres tu satu benda yang penting. Yang kedua ialah jangan juga tambah hutang daripada macam ambil hutang lain bayar hutang tu. Itu nama dia jangan ambil hutang baru. Yang kedua, macam saya cakap tadi, cakap dengan bank, cakap dengan AKPK, macam mana nak struktur balik supaya you dapat membayar balik hutang tersebut dengan cara yang tak menjejaskan kredit skor individu itu. Ada kalanya kita terpaksa membuat perubahan besar dalam kehidupan ini. Contohnya berpindah rumah ya. Kalau dulu mungkin di rumah kondo yang canggih, mungkin disebabkan kekangan kewangan. Contohnya ada bertambah ahli keluarga baru ke, isteri mengandung ke, anak yang baru, mungkin dapat downgrade sikit ke rumah biasa-biasa saja. Dan itu juga memerlukan kepada kena pekatkan telinga jugalah. Sebab orang akan mengatakan, tapi akhirnya kita yang terpaksa survive sendiri, lupakan semua tentang apa yang orang cela kita. Macam mana tu kekuatan untuk berhijrah, bukannya dari segi tabiat kewangan, tapi juga dari segi kadang terpaksa berhijrah dari aspek material, terpaksa kita korbankan waktu yang kritikal ini. Betul Fitri cakap. Dalam kita punya budaya, apa orang cakap tu kuat sangat. Betul tak? Oh, pakai macam ni, nanti apa orang cakap. Kalau buat majlis macam itu saja, apa orang cakap, kan? Jadi benda-benda macam tu, macam Fitri cakap, kita kena cekalkan diri, buat tak tahu je. Kita fikir diri kita sendiri. Biasa cara saya nasihatkan dengan orang ialah kalau tak ada duit dana kecemasan 3 bulan. Sebenarnya sekarang ni mungkin dana kecemasan 6 bulan. Selagi tak dapat kumpul 6 bulan duit sara hidup dana kecemasan, kita pekatkan je diri kita. Apa orang cakap tak apa, tak kisah. Kita keluarkan daripada, ingat orang ramai yang suka menghasut kita kan? Orang ramai yang suka komplainkan kita kan? Oh alah, apa ni, stres, jom pergi shopping. Kita keluarkan dulu diri kita daripada apa ni, kawan-kawan, keluarga-keluarga macam tu sekejap. Jadi sekarang ni alasan bagus. Sekarang ni maaf, saya ada COVID, tak boleh keluar. Boleh cakap macam tu je. Jadi kita buatlah cara-cara yang sesuai untuk keluarga kita. Kalau kita dapat buat rezeki lebih, kita buat rezeki lebih. Kalau kita dapat pindah rumah, kita pindah rumah. Cara keluarga banyak buat strategi yang lain. Yang itu tak adanya one size fit all punya strategi kewangan. Ikut budi bicara keluarga masing-masing, asalkan tiap-tiap bulan dapat maintain, dapat kalau macam paling minimum pun 10% daripada income tu kita masukkan tempat lain, masuk dalam ASB, masuk dalam tabung kecemasan. Ya, dan juga ambil semua peluang yang ada, kadang-kadang hanya percuma saja diberikan. Contohnya macam moratorium ataupun nanti ada apa jua program yang dianjurkan, kita mungkin terpaksa berkorban sikitlah berjumpa dengan pihak AKPK contohnya, ataupun banyak perunding, contoh macam di ASB sendiri ada perunding sendiri supaya dapatkan ilmu yang tepat. Kadang kita hanya gunakan guru Google saja tidak memadai ya. Jadi amat penting untuk berjumpa dengan perunding kewangan yang tepat supaya kita dapat ilmu untuk bertindak dan meneruskan langkah yang seterusnya. Fitri, betul cakap Fitri cakap tu. Ada setengah orang kan dia tak percayakan nasihat kewangan daripada contohnya daripada pihak PNB, daripada pihak BNM. Dia lagi percaya dengan dengan contohnya macam ustaz dekat kampung ataupun ketua kampung dia. Ada yang kasih nasihat yang bagus, tak dinafikan. Tapi ada juga kasih nasihat yang salah. Yang saya dapat tengok data daripada yang keluar research daripada pihak
Authority, dia cakap kadang-kadang orang yang buat apa ni, yang money game punya investment ni, yang Ponzi ni, yang MLM ni, yang disuruh dia jenis pelaburan yang disuruh you kasih apa ni 10,000, dia akan kasih you balik apa ni 30,000 contohnya. Benda-benda macam tu. Jadi kita kena cari tempat nasihat yang bagus. Satu kajian juga yang mengatakan rakyat Malaysia dia ingatkan pelaburan 30% ke macam tu ialah pelaburan yang apa ni yang sesuai. Sebenarnya 30% setahun tu kiranya sangat-sangat tinggi dan sangat-sangat berbahaya. Jadi kalau macam contohnya ASB 6%, 7% itu kadar yang perlu dilihat. Tak perlu kejar yang tinggi-tinggi ni, takut duit you yang habis. Okey, dalam masa yang tinggal sikit saja masa. Masa yang terakhir ni apa mungkin nak Cik Saraya kongsikan kepada semua supaya sentiasa committed, sentiasa ada ilmu demi survival di musim yang mencabar COVID-19 dan kita pun tak tahu bila masa akan kita dapat vaksin untuk hidup seperti biasa. Dengan norma baru ini, apakah nasihat yang paling berkesan untuk semua? Silakan. Ya. Okey, yang saya dapat nasihat daripada orang lain ya, saya sendiri pakai. Dia cakap selagi tak dapat 1 tahun dana kecemasan, jangan pakai duit anda, jangan pandu duit anda. Maksudnya ini bukanlah masa nak cari kereta baru, ini bukanlah masa nak cari jam baru, beg baru, baju baru, ini bukanlah masa nak buat rambut baru semua. Tunggu sampai dapat 1 tahun dana kecemasan, lepas tu baru boleh fikir. 1 tahun dana kecemasan ya? Setahun? Oh, maksudnya kena makin betul-betul. Makin lama lagi bagus. Okey, jadi untuk sampai ke arah itu kita betul kena disiplin ya sebagai kunci dan teras panduannya. Okey, pengalaman Cik Saraya sendiri, macam mana nak tambahkan disiplin, membuang segala godaan shopping dan semuanya. Silakan. Nak buang godaan tu selain daripada kita cari apa ni kawan yang kasih kita influence yang bagus sikit lah kan. Cari kawan-kawan yang jenis macam daripada dia cakap, belilah murah je, RM10 je, RM5 je belilah. Cari kawan yang macam, you cukup tak duit bulan ni? Cari kawan-kawan macam tu. Itu satu. Yang kedua, ramai sekarang ni suka beli online kan. Jadi kalau bolehlah uninstall semua app-app shopping yang membuatkan nafsu kita naik, ataupun paling kurang pun tutup app notification dia. Kan? Ni kadang-kadang sehari beberapa kali app dia keluar, ada sale. Kadang-kadang kalau masa tu kita tengah rasa down sangat, kita tergoda, betul tak? Jadi tutup, uninstall terus. Lepas tu yang kedua ialah kita keluarkan diri kita daripada follow orang-orang yang menghasut kita membeli. Jadi ramai influencer sekarang ni, mereka positif, mereka bagus, memang bagus, tetapi dia menghasut you beli tu memang betul. Jadi cuba unfollow sekejap je sampai ada dana kecemasan. Okay? Jadi kalau tak nampak, kita pun kuranglah rasa nak membeli tu. Terima kasih Cik Saraya, ringgit oh ringgit, pengalaman yang ataupun ilmu yang cukup bermakna. Dan terima kasih untuk anda yang ikuti kami sepanjang setengah jam ini. Jangan lupa esok kita ada lagi dengan tetamu yang berbeza, berbincang sembang-sembang dengan Minggu Saham Digital yang bermakna untuk anda. Dan esok kita akan bersama dengan 4 tempat best untuk anak muda yang ingin melabur dan juga bina kehidupan selesa. Kita akan bincangkan esok di waktu yang sama, 1 tengah hari, dan pastinya akan melimpahkan ilmu dan pengalaman yang cukup berbeza. Dan kita akan bersama dengan Han Liu untuk berkongsi sesuatu yang cukup bermakna pada esok hari. Sekian saja sembang untuk tengah hari ini. Semoga ia bukan hanya memberikan anda ilmu yang bermanfaat, malah juga akan memberi kepada anda pengalaman baru, disiplin baru dan motivasi baru untuk kekal menabung dan membina kewangan yang cemerlang. Jumpa lagi pada esok. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi.
Saya Wan Farhana. Syarikat saya telah menjalankan perniagaan menguruskan permit pekerja asing hampir 10 tahun lamanya. Sejak 6 bulan lepas, saya telah merancang untuk mengembangkan perniagaan saya, namun idea ini agak sukar untuk direalisasikan tanpa bantuan keuangan. Pada masa yang sama, saya mendapat tahu Maybank telah melancarkan permohonan pinjaman secara online. Oleh kerana itulah, saya memohon Maybank SME Digital Financing atau dikenali sebagai pembiayaan digital SME Maybank. Sistem permohonan melalui Maybank to You ini sangat pantas dan cekap. Ianya sangat mesra pelanggan kerana tiada dokumen diperlukan dan semuanya menjadi mudah untuk saya. Yang membuatkan saya lebih kagum, semuanya diuruskan dengan begitu pantas. Di mana saja, dengan hanya menggunakan pelayar web dari telefon bimbit. Maybank SME Digital Financing menjimatkan masa saya dan membolehkan saya untuk lebih fokus dalam merancang strategi untuk perniagaan saya. Yeah. Hi, Assalamualaikum and very good afternoon to all viewers out there. I'm Fiza Sabjahan. I would like to wish all of our viewers out there selamat tengah hari. Terima kasih kerana bersama dengan kami di Minggu Saham Digital. I'm your host today, Fiza Sabjahan, and welcome to our very first episode of Cikgu CEO. I'm super excited and I hope you're excited too. Well, during this show, we'll be exploring complicated entrepreneurial financial concept with our teachers who will share their journey or to simply improve our financial literacy. Dan ada macam-macam kita nak kongsikan bersama dengan cikgu-cikgu CEO kita sepanjang 3 episod ini. And mungkin ramai yang tertanya-tanya kan, who will be our teachers? Well, who better to help us navigate in the world of finance other than the CEOs of some of the largest companies in Malaysia, who have worked hard over the years and earned real world experience that have shaped them to be on the very top of their game. Agak-agaknya siapa ya yang akan bersama dengan kita untuk episod pertama ini? Well, in this first episode, we will learn the basic of finance. Kalau cakap tentang orang kata asas kewangan tu, itulah yang sangat-sangat penting kita ketahui sebab daripada asas ni lah kita boleh belajar untuk menyimpan duit. We'll start with the history of money, then to the emergence of banks and how they have evolved in this modern age, and lastly, to understand why it is important to save, especially at young age. Siapa simpan duit kat sini angkat tangan? Bukan saja adik-adik, tapi anda yang sedang menonton kami secara langsung di atas talian ini, pastikan juga anda bersama-sama bawa anak-anak anda untuk kita pelajari bagaimana cara untuk kita menyimpan duit di usia yang muda. And all of this will be covered in this episode of Cikgu CEO, brought to you by Maybank, Humanizing Financial Services. And for your information, Maybank was established in 1960 and is the largest financial services group in Malaysia, which has an established presence in the Asian region. Hebat ke tak hebat? Kita tepuk sikit. Okay. And for the past 60 years, the company has grown in parallel with Malaysia's economic development and has put itself as a strong and trusted regional brand that supported Asia's development. And currently, Maybank is in 18 countries, including all 10 Asian countries, with Malaysia, Singapore, and Indonesia being their home markets. As of 2019, Maybank has taken a step towards digitization and launched May, the first e-wallet with banking facilities in Malaysia. I'm using May and it helped me a lot, especially people like me, boros, tak pandai simpan duit. And with me, it really helped me a lot. Okay, thank you to me. And on top of that, Maybank has taken the lead in becoming the first bank in Southeast Asia to launch Tap to Phone, a payment solution for merchants to accept card payments via a mobile app. Mudah ke tak mudah? Hebat. Okay. And now, I'm so excited, tak sabar sebenarnya nak memperkenalkan tetamu kita pada hari ini. Without further ado, please join me in welcoming our esteemed guest and also cikgu pada hari ini.
the Group President and Chief Executive Officer of Maybank Group, Dato' Abdul Farid Alias. Apa khabar, Dato'? Terima kasih, Fiza. I'm good, thank you. Alhamdulillah. Thanks for having me here. Yeah, thank you for making your time here today with us. Gladly. Okay, we know that you are so busy, Dato', despite your busy schedule. Perhaps we could begin with how many years have you been with Maybank Group, Dato'? How many years? I actually started my career with Maybank Group. That was in the year 1992. Okay. And then 95, I left, and then I rejoined Maybank Group back in 2009. And since then, Okay. so yeah. Since 2009 and now it's 2020. Oh, lama tu. 11 years now? 11 years plus the first 3 years, so 14 years lah. Wow. Hebat tak adik-adik? Okay. Alright. And Datuk, mungkin Datuk juga boleh kongsikan sebenarnya, because you said you have a very illustrious career prior to joining Maybank, Datuk. Maybe you can elaborate that? I started with Maybank, and I was in an entity called ASEAN Bankers. It's now known as Maybank Investment Bank. And then I left ASEAN Bankers to join a few institutions, Schroders being one of them. Schroders was a merchant bank originated from London. And then I was in, after that, I left and joined MIMB, a local merchant bank. And then I left MIMB and joined Jardine Fleming, which is another UK bank, which later on got merged with JP Morgan. I was there for about 8 years. So prior to joining Maybank, I just left JP Morgan. And I was at Khazanah for about, about 4 years, there about 4 or 5 years. Mm-hmm. Well, I think for people out there, especially for those young kids, kan, who are really interested in similar career path, really nak jadi macam Datuk ni. So maybe you can share with us, how do you get where you are today? Susah tak all the journey tu, Datuk? Well, I never expected to be here, to be honest with you. My career has always been in banking and investment banking. That was my area of interest from the very beginning when I started my career. Even though master high school, when I was the same age as Zaid or Lukman, I had no idea. Okay, clear. But I developed those interests when I was in college. Then from investment bank, I stayed in investment bank throughout until I was in Khazanah, which is basically an investment holding company. It's a sovereign funds. Then later I joined Maybank. I've always wanted to be a CEO, but never in my mind that I would be a CEO of Maybank, to be honest with you. Okay, adik-adik dengar tak tu? Zaid, Lukman, Aaron? Okay, and well, maybe Fiza, I can help the case a little bit. So I, if you don't mind, I went to college and I studied accounting, right? Initially wanted to be an accountant, but then I figured out maybe not for me. Then I did masters, and I did masters in finance because when I was doing my undergraduate, I stumbled upon a course called corporate finance, and I really like it. So when I did my masters, it was in the area of corporate finance, MBA in corporate finance, and with the intention to be in investment banking. So I had that idea when I was in college, but certainly not in high school. Okay. Okay, Datuk, if you're ready, maybe we can start with today's topic, okay? We are truly looking forward to you breaking down the fundamentals of today's topic, which is understanding money. Okay, cakap tentang money ataupun duit ni kan, I think we can all agree that it can be very hard to manage our finance sometimes, since there are a lot of things we need to think about. We struggle to find the right allocation to spend and save, especially when there are many things we have to pay, like our monthly bills, commitment, our basic needs such as foods and clothes. And in the middle of it, we tend to forget to save for the future. Kadang-kadang sedikit pun susah, okay? Maybe you can share with us, it is important to have a good understanding of finance, especially from a young age, Datuk. Thanks, Fiza. Rizwan, if you can help me share the screen with the deck.
So this deck, there's basically about 10 slides, and I have 13 minutes because I want to keep some time for question that our young friends here might have. Okay, thank you, Kak Dato'. And I just want to overview of it about it's a understanding how money in banking was created. What was the purpose of the creation? Then we move on to today. Look at how banks function today. What do we do? We will touch a little bit about the current transformation, evolution of banking right now, especially in the advent of digital technology. And then we touch on a very important topic, which is about us. What do we need to do to protect ourselves against ourselves, really? And finally, a note on looking after ourselves against online criminals. So, Richmond, slide 1. So this slide is a general history of us, of a human being, how we have evolved over thousands of years. And as you can tell, this is based on Gregorian calendar. Gregorian calendar, as you know, is the calendar that we use today. It was introduced in 1582 by Pope Gregory the 13th. BC, as you can see on the top there, means before Christ, and AD means Anno Domini. So 2020 right now is 2020 AD, actually. So 6000 BC is roughly about 8,000 years before us, before today. The first civilization as we know it, it is an area which is now cover Iraq, Syria, Lebanon, Israel, Palestine, Jordan, Egypt, and southern Turkey. This is basically Mesopotamia and ancient Egypt. Human being evolved from production for themselves, they started to produce more than they need, so that they can get something else. And the way they get something else is through a barter system, right? It's a direct exchange of goods and services. This started around 6,000 years ago. And I don't know what the kids do it nowadays. Sometimes you have Pokemon cards. You exchange cards. That's kind of like barter. But then again, barter was not efficient because you cannot exchange half a cow or half a lamb for a sack of barley. So we move on several thousand years ago to create a medium of exchange. These are in what is called as commodity money. So commodity money includes cowrie shells. So sometimes when you go to the beach, you see shells on cowrie shells on the beach. Those used to be a medium of exchange back then, especially in this region in Africa. Salt, and then later on they move on to metal. In about 600 BC, they move on to metal coins, gold, silver, copper. So because metal is durable, it's portable, it's divisible, kita boleh agi-agikan, boleh bawa senang. It's not very heavy. But then again, at some point in our history, some of our people realized that the metal itself is worth more than the currency. So they start melting the metal itself. But at any rate, gold and silver, the metal coins, gold and silver was the common form of money throughout our own history. And then paper was introduced. It was introduced reportedly in the Song Dynasty. It's actually, Song Dynasty was in the 11th century. It was actually created by the Tang Dynasty between the 6th and the 9th century. Because metal, eventually, when you have a lot of it, it's quite heavy. Then paper money replaced metal as the medium of currency. Paper money is convenient, obviously. It's not heavy. You can easily transport it anywhere. But as long as we believe it carries the value we think it says on the note, I think that's important. As long as we believe the value that's stated on the notes. Now, let's go to slide 2. So here we talk a little bit about banks, about the history of banks. Banks started almost as long as money existed. The original bankers, this is 4,000, 5,000 BCs ago, they were merchants and traders. What they lend was produce, right? Whatever that they produce. And the banks that we know today, actually, the form of it
originated in Italy in the 14th century. So the word names banks itself, the name originated from the word bench. In Italy is banco or banks, because normally the way they operate is they operate from the riverbank and setting up benches in Venice and in Florence. Some tidbits in the 14th century, usury or riba, as we know it in Islam, was forbidden in the Christian world. It was also forbidden in the Jewish religion. But in the Old Testament, while Jews cannot give loans to one another, Jews can give loans to Gentiles, to non-Jews. So this is how it started. Jews giving loans to Gentiles in Venice and Florence. So long story short, after the basically this business is loan shark lah, really, if you want to compare it to what it is today. Long story short, as this business evolve, they become more systematic, more gentrified. The organization gets bigger. They are able to bring their costs down, and they evolve from what they were into something like what we represent today. Also, what happened at that point in time was Medici, the Medici Bank, one of the most popular bank at that point in time in the 1400s. They actually operate by charging fees instead of interest in some of their activities. This is how they get away from the clergy with respect to usury. At the same time, Medici was the one who funded a lot of the Italian Renaissance, the paintings and the sculptures and all kind of stuff. Another development that is worth noting here, because Roman numeral is not easy, right? Roman numeral for 2020 is MM and XX, right? So when you want to calculate, do a multiplication using Roman numeral, in order for you to operate a bank in a big way, it's just not easy. So what happened, because this is an unintended consequence of what happened back then. I think this is the the influence from Arab through the war. They were introduced to the Arabic numerals, which is the numbers we use today, 1, 2, 3, 4, 5. That originated from Arabic numerals, and that makes multiplication in big numbers easier. That's why banks also has evolved. Slide number 3. This is a basic representation of what a commercial bank does today. So bank, at the top here, you see bank receive deposits from your parents. You multiply this by 13 million people, 13 million depositors. Banks pay them interest, which is basically the cost of funding to the bank across time. On the other side of it, the bank then lend money to you, to your parents, at a slightly higher cost than the cost of deposits for the banks. So, from the start of your age, when you have a student loan, and then after you have a student loan, you graduated, you get a degree. First thing you want to get is that you want to buy a car. When you want to buy a car, you get a car loan, hire purchase. Then after some time, after you have a hire purchase and you have a girlfriend, maybe you start thinking about getting a house because you want to get married, so you get to a mortgage. Then maybe after some time you decided, hey, I don't want to work for anyone anymore. I want to have my own business. Then you will look into having a business loans. And then we take a look at our life from the beginning all the way to the end. And as you can see here, banking touched everyone from cradle to grave, from beginning to our life to end of life. Without bank, you will not be able to have a student loan. You will not be able to have you will not be able to buy a car. You will not be able to buy a mortgage unless you come from a very, very rich family. So that's a function of banks as it is today. But let's go to slide 4. This is the modern bank, beyond deposits and beyond loans to consumers, right? SME, the small and medium-sized enterprise,
middle corporations, big corporates, government agencies, and government. These are all clients of the bank, not just the consumers, not just people like ourselves. They also involve in treasury and trading activities. They include currencies, trading currencies so that they mark to market these currencies, making sure that establish what the market price should be. Bonds and sukuk, which is Islamic Sharia compliant form of bonds, swaps, derivatives, options. And then the banks also go into Islamic banking. For example, like under Maybank, we have Maybank Islamic Bank, which now is the 5th biggest Islamic bank in the world. It's the biggest Islamic bank in Asia Pacific. We also have investment banking. We operate investment banking in the region, providing advisory on listing, on going to capital markets, and all that. We also have insurance under Etika, and we operate cross-border. So like our MC just now mentioned, Fiza mentioned that we operate in Malaysia, Singapore, Indonesia. Those are our home key markets where we try to connect our clients, trying to connect our activities so that we learn from we try to learn from best practices wherever we find them. Next one. So here is digital banking. So in the old days, people used to save money in temples, when it started back then, and creation of a bench and giving lending activities. So talking about computer, Charles Babbage was the one who conceptualized the first computer in the early 19th century. And then we have ENIAC, ENIAC. This is electronic numerical integrator and computer. This machine could add and subtract 5,000 times a second. They can do multiplication, they can do square root. It weighs 30 tons, and it was built at the University of Pennsylvania in 1945. Then the processing power has accelerated, the power for memory has accelerated, etc. The power of computing has improved significantly that all of us, now have a supercomputer in our pocket, right? In the form of our phone. That and the evolution of communication technology and on have made all this. You can pay bills, you can pop your or any of the things that you have, split hands. There's a money, something like the phone. For May account, as mentioned here, you age 12 and above can have one. Malaysian and non-Malaysian, new or existing customers. Let's go to next slide. So let's talk about us. So the first question is, what do we know when we get money? Mm-hmm. So if you go back to quickly on slide 4, Rishwan, we study very hard, go to good school, go to good college, get a degree, get a job. At least that's what has been happening, at least to my generation. And that means independence. And after making our own money, start spending it, wanted to impress friends, and maybe wanted to impress girls, at least in my case. But let's go to slide 6 again. 6. Next one. However, if you're sports fans, right? Sometimes you watch football or basketball. Sports figures, I mean, they normally come from college, but not always. Sometimes they come from high school. The biggest stars of them all earn big money by any comparison. And immediately they go on and spend money on cars, jewelries, properties, and many examples we see that after some time
they all went bankrupt. Not all, some of them. So how is that so? They earn so much money and they go bankrupt. This is because they did not save. They respond to their own needs, their own desires, rather than their own requirement. So, whether it's sports stars, whether we are a normal human being, we all have a useful shelf life. For sports people, they are useful shelf life as a sports person, maybe until the year 30 years old, or maybe slightly 35. Ours is until we retire. It could be 60, it could be 65 in Singapore, for example. But during the productive life of our stage of our life, we have to start build reserves. We have to start build reserve for emergencies, because this thing can happen at any point in time. We have to start build reserves for for some big spend concerning education, maybe when you have kids, house when you want to get married, car when you have a job, or for rainy days, things that you can't predict, like pandemic today. Nobody predict that's going to happen. We need to have savings in order for us to tide through the difficult times. Okay, Dato', sorry to disturb you. We have less than 5 minutes on the session today. Okay, just maybe I just go to one slide or two slides. The next slide. I think instant gratification is the world that we live in today. I want it now. I want the like right now. I think our brain has been conditioned by our digital, unfortunately, our digital device that we have, for us to have everything right now. And once we have it, we want to share it with the rest of the world. Want to show it. We're kind of hooked. So we kind of hooked to all of this, in the sense that sometimes we have to check our phones every second. This behavior is actually very similar to an addiction. So we have to start teaching ourselves self-control. It's not easy. It takes time, but we have to be disciplined. We have to teach ourselves a delayed gratification. Postponing immediate rewards for long-term gains. Sacrifice for the now for bigger reward in the future. So, I think one thing that I want to share with our friends today is practice better self-control and make sure that we can, do delayed gratification, practice delayed gratification rather than what we have been doing right now. So maybe I stop there, because times are limited. But if you want to know more, if you go to the last slide. Okay. Last slide. No, not this slide. Before this. We have Maybank Foundation. Maybank Foundation has a financial literacy program. It's called Cash Flow Kids. We introduced this in the year 2013. We have taught 200,000 kids across ASEAN, in Cambodia and the Philippines. More than 900 schools, 2,000 teachers. If you want to know more about this, you can check it out. Cash Flow Kids, Maybank Foundation. Okay. Thank you so much, Dato'. Sacrifice now for bigger reward in the future. Well, actually today I would like to introduce our special young and eager students with our viewers online via Facebook and YouTube. We have Alia Farhana. Hello, Alia. We have Nick Aaron. We have Tan Yi Qian. We have Luqman Hakim. And we have Muhammad Zaid. And Dato', you do have some questions for them, right? Yeah, I have some question for our friends here. So the first question, what was the name of the system used to exchange goods and services? Show of hands. Okay, right? Okay. Zaid. The barter system. The barter system. Wow. Correct. Oh, okay, you got it correct. Yeah. Well done, Zaid. Me at your age, I wouldn't be able to answer that question. So before banks, where did people used to store their money? Alia? You're mute, Alia. Alia? Before bank, where people store their money? In the temples. Yeah, you're correct.
So you were paying attention. Thank you very much. Either you were paying attention or somebody feed you with the answers. No. We have a very good teacher today. Cikgu dia best. Right. Okay, next question, Datuk. Okay. How old do you have to be to open a bank account without a guardian? Yes, Lokman. Hello, Datuk. The answer to your question is 18 years old and above. Wow. Well done. But Lokman, for you, you can open a May account, but we need permission from your parents. So the next question is that, well, this is easy lah. Can you perform your banking functions on your phone? Let's try Aaron. Yes. Okay, that's an easy question. Okay. Okay, next question, Datuk. Okay. There are challenges in life. We just went through it just now. What are 3 reasons why saving is important? Zaid. For emergencies, rainy days, and big purchases. Wow. You're right. Thank you. Okay. Thank you, everybody. Thank you for paying attention. Okay. All right. Thank you, Datuk, for such an enlightening session. Adik-adik, thank you so much for the answer. Basically, Datuk, adik-adik also have some question for you, and maybe we can start with Alia first for the first question. Okay. You ready, Alia? You can ask Cikgu now. Hi, Dato'. My name is Hi. Farhana and I'm 13. This year, I couldn't put my duit raya in the bank because of COVID. Is there a way I can keep it through an app? Yeah, Farhana, you can. You are 13. You can open a May account. You don't have to come to the branch. You just use your smartphone. Anyone above 12, which means that you can open a May account. We will need to contact your parents to get consent. Then if you want to put money into your account, there are 2 ways of doing it. One is you go to a Maybank ATM, you can deposit cash to the ATM into your account, or you can ask your parents to transfer money into your account. Your parents can transfer directly, or they can transfer by the scan and pay function. Meaning that you do a scan and pay function, there's a QR code, you just scan it and it's done. Thank you, Okay, Dato'. Alia, are you clear with that, Alia? Yes. Okay. Aaron, you do have a question as well, right? Aaron? Yes, Aaron, you want to ask Cikgu now? Hello, Dato'. Okay. My name is Hi. Nick Aaron, and I'm 11 years old. My question is, what's the minimum amount that I can keep in a bank? 1 ringgit. Seriously, Datuk, RM1? Yeah, 1 ringgit is the minimum amount you need in your account. But we were just talking about savings just now. So even if you have 1 ringgit, then I think what we need to do is to build it over time. Yeah, as we talked about savings earlier. Okay, Aaron? Okay, and each one, you have one question to Dato as well. Are you ready for the question? Yes. Okay. You can ask the question now. Hello, Dato'. My name is Tan Yishan. The question is, you manage a very big company with thousands of employees. Have you ever felt that your job as CEO is scary or stressful at times? If I had to be in your shoes for a day, how would I overcome that fear? Yeah. Dato. So yes, Maybank has about 42,000 people around the world. In Malaysia, we have about 23,000 plus and minus, because there's some changes sometimes. It can be scary because number one, you'll be managing people, and in this case, I look after 43,000 people. But at the same time, I am also looking after the interests of 13 million people who put a deposit into Maybank. And
I need to make sure that deposits are safe. Because in the world of banking, what I did not explain just now is that the cost of doing business in bank are a cost of credit. Cost of credit means when people cannot pay back their loans. When people cannot pay back their loans, if the customer is big, it can be a big impact on the bank. And we have to manage it in such a way that whatever number of percentage of bad quality will be able to be absorbed by the reserve that we built through the business itself in managing the bank. And then the other part of it is the shareholders. Maybank is owned by about 11 million holder of PNB funds. So these are 11 million Malaysians who rely on dividends from PNB, who then rely on dividends on Maybank. So these are various stakeholders that myself and my colleagues at Group ESCO in Maybank are responsible for, and we have to make sure that we make the right decision, taking the right risk, and whenever we are faced with them. But Iswan, I was like you when I was your age. So if I were like you when you were your age, or Zaid, or Aaron, or Lokman, or Alia, then you can be like me when you are my age or even younger, right? So evidence have shown that it can be done, but you have to have good people around you. Like me, I have very good people around me. My colleagues are fantastic people. They're the best bankers in my mind. They're the best bankers in the country, or if not in the region, and I can rely on them. Okay, is that answer your question, Ichan? Yeah, okay. Yeah, Dato', we have two more questions, one from Lukman and one from Zaid. And I would like to say thank you to all our viewers here in the Facebook Minggu Saham Digital. It's almost 1,000 people watching us now. And I think there's a lot of your employees here. And they can't wait to learn more. Okay, hi semua orang. Terima kasih kerana bersama dengan kita. And now, Lukman, okay, you have a question for Dato' as well. Please. Yes. There is one question that catches me. As a CEO, I think that Dato' has to make a lot of big decisions for the company. Do you have some helpful decision-making tips? Decision on behalf of the company. The first thing that we have to remember is that we have to make the right calls. No, one thing that you realize when you are managing a company, you realize that there are a lot of interests circling around you. But we have to hold very fast and dear to the fact that we have to make the right call for the company. Not for ourselves, not for our siblings, not for our friends, not for whoever, for the organization. So if we get that right, then you will be taken care of, your employees will be taken care of, your customers will be taken care of, your shareholders will be taken care of. These are the most important things. Do the right thing for the organization. And I also, I have very good people around me. Very, very good. I have the expert on technology, the expert on people, the expert on risk, on finance is all around me. So, if I will normally ask them what do they think. Once we are comfortable with the decision, then we move along. We move based on that decision. Okay, thank you, Dato'. And one last question from Zaid. Are you ready now, Zaid? Okay, you may ask the question now. Hi, my name is Zaid and I am 11 years old. My question is, I would like to own a BMW car one day. Wow. But I don't know how car loans work. Can you explain it to us? Car loan is like any loan. It's basically which BMW do you like? 3 Series, 5 Series, 1 or X5, X6.
One. 7 series? 5 series. 5 series. How much is a 5 series cost now? 5 to 5 series. I don't know. So 500,000. assuming that is 300,000 ringgit, right? Assuming that is 300,000 ringgit, unless you have a very rich parents, we can assume that you will not have 300,000 ringgit to buy the BMW. And this is where I said earlier that the function of a bank is to help you purchase this car for you. Typically, what the bank will do is that the bank will lend you the money, but you will have to come up with some yours as well. Because for us is that one principle is that you have to feel the pain in acquiring something. If you lose that pain, then that will be unlikely for us to lose the loans, something like that. So assuming that the margin of financing is 80%, right? Or 90% now, let's say. So that means you have to come out with 10%, 300,000, and the bank will loan you 270,000 ringgit. So the 270,000 ringgit will then be repaid over a period of time. It can be 3 years, it can be 5 years, it can be 7 years. Then the way HP financing is done is that it multiply by the number of years, multiply the number of annual rate, and divide it by the period. But if you do the calculation, the longer the period is, the higher your payback would be. The higher the amount of money you have to pay back, the longer will be the lower. But that's basically how it works. Thank you so much, Datuk, for the answers. I hope you'll get your BMW 5 Series one day, okay, soon. You will, inshallah. Inshallah. Okay, thank you so much, Datuk and adik-adik, for all the intelligent and smart questions today. And unfortunately, Datuk, we have come to the end of our show today. Maybe we have some last word to all our viewers today. I think, we are at a situation where there's a lot of changes that's happening. I've seen some changes happening during my career, but because of the evolution of technology and the focus on, let's say, environment and sustainability, I think the next generation of change is going to be even more exciting. It's going to be not just exciting, but it's going to be beneficial to human beings, beneficial to people. We need to protect our environment. We need to protect the people who are at the margins of society. We have to help people to grow, to progress. So all this statement of intent, it will be your generation to help us to solve them. And we have the tools to solve them. I'm very excited for you, and you have a fantastic future and opportunity in front of you. Thank you so much, Dato'. I hope all of us today managed to learn the importance of managing our finance for a brighter future and taking the early as possible step to achieve a financial freedom, inshallah. And once again, thank you, Dato' Abdul Farid Alias, Group President and Chief Executive Officer of Maybank Group, for the first episode of Cikgu CEO, which brought to you by Maybank, Humanizing Financial Services. Thank you again, adik-adik. Thank you for the session. Thank you. Thank you, everybody. Okay. And if you missed part of the show or you would like to share it with anyone else who could benefit from it, you can share our Facebook Minggu Saham Digital. Terima kasih juga sekali lagi kita nak ucapkan kepada anda semua yang bersama-sama dengan kami dari awal segmen Cikgu CEO ini, dan jangan lupa untuk sharekan segmen ini bersama dengan rakan-rakan anda yang mungkin ketinggalan ataupun boleh mendapat manfaat daripada apa yang dikongsikan oleh cikgu kita yang sangat-sangat hebat hari ini. Jadi sampai di sini saja. Thank you everyone and catch you in the next episode of Cikgu CEO. Assalamualaikum. Bye. Waalaikumsalam.
Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Adakah anda semua sudah merindui seorang Sisi Iman? Kembali bersama dengan anda semua, saya Sisi Iman. Jadi tadi kita dah tengok Cikgu CEO seronok ya. Adik-adik kita tanya soalan bersama dengan Kak Fiza. Jadi macam sangat-sangat best lah. Sisi rasa sangat-sangat kita dapat apa ilmu yang baru orang kata. Baiklah, untuk kali ini kalau tadi kita tengok adik-adik kita tanya Cikgu CEO-nya, sekarang anda dah sedia ke belum nak diuji minda? Kerana kita akan bermain live trivia dalam segmen yang dibawakan kepada anda oleh Maybank dan hanya seorang bakal jadi pemenang hadiah utama iaitu e-voucher Lazada bernilai RM300 dan 9 pemenang hadiah sagu hati yang akan menerima e-voucher Lazada bernilai RM150. Wah, banyak sebenarnya RM150 tu. Boleh belanja Sisi kalau tak tahu nak belanja siapa. Jadi sudahkah anda bersedia? Seperti biasa, Sisi dengar kat rumah tu. Dah sedia Kak Sisi? Jom! Tapi sebelum tu, Sisi nak terangkan dahululah cara permainannya di mana ada 10 soalan semuanya dan semua penonton dijemput untuk mengambil bahagian. Dan Sisi akan tanya satu soalan dan pilihan jawapan akan dipaparkan di skrin anda. Anda hanya perlu typekan jawapan anda di bahagian komen dalam masa 40 saat, 40 saat saja ya, kurang daripada 1 minit dan jawab soalan anda dengan menaip 1, 2, 3 atau 4. Tak ada 5 ada 4 je pilihan jawapan. Kalau nak eja pun boleh, silakan. Tapi kalau lambat janganlah salahkan Sisi. Sistem kami akan merekodkan jawapan tepat secara automatik dan akan dikemas kini di papan skor di mana semua boleh lihat skor masing-masing. Pada akhir pusingan, mereka yang meneka soalan betul yang terbanyak dan terpantas akan menang. Ingat tu, terbanyak dan terpantas. Jadi memang kena jadi orang kata apa? Laju betul lah ya. Okey, dan live trivia ini dibuka kepada semua warga negara Malaysia yang berusia 18 tahun dan ke atas kecuali kaki tangan pemodalan nasional berhad dan anak-anak syarikatnya dan tertakluk kepada terma dan syarat. Jadi sudahkah anda bersedia? Kerana Sisi tak sabar nak tengok soalan ni. Jom! Alright, inilah sesi live trivia dibawakan kepada anda oleh Maybank Humanizing Financial Services. Baiklah. Nervous lah, Sisi yang nervous pula. Okay, stand by ya. Sebentar lagi akan ada soalan yang muncul di skrin anda. Kita tunggulah. Ada yang macam masa Sisi cakap, Sisi dengar telepati ada yang sekejap. Yang tengah masak tu kan. Semua kalang kabut ni nak pergi depan laptop nak jawab soalan. Jadi kita tunggu sekejap, kita bagi ruang kepada akak-akak kita kat rumah tu. Akak-akak ke, abang-abang ke, adik-adik ke semua boleh join. Alright. Okay. Sebentar saja lagi. Get ready all. Okey, soalan yang pertama. Bilakah tahun Maybank ditubuhkan di Malaysia? Jawapan kepada soalan ini ada 4. Jadi ada 1987, 1965, 1960 dan juga 1970. Yang pastinya semua tahun-tahun ini adalah sebelum kelahiran Sisi. Maksudnya Maybank dah lama, tapi yang mana satu agaknya jawapan dia ya? Oh, banyak tab tu kat rumah tu buka. Sisi dah nampak dah tab Google, tab buka website Maybank nak tengok ada tak jawapan. Tak apa. Kita tengok ya. Kita ada dalam 15 second untuk jawapan. Cepat sikit, cepat jawab. Tapi Sisi rasa yang ini kan jawapan dia 1957. Itu kan, itu merdeka ya. Okey, bukan. Antara 4 ini. Okey. Sebenarnya ni boleh Google you all. Cepat. 87. Tengah jawapan sedang dijana.
Okey, kita tengok siapa yang jawab dengan jawapan yang betul dan berpeluang untuk memenangi voucher Lazada tadi. Okey. Okey, kita nantikan. 1987, 1965, 1960. Wah, itu dia jawapan dia 1960. Tahniah Sisi ucapkan kepada yang jawab dengan betul. Jadi kita nak ke soalan yang seterusnya. Okey, Maybank adalah bank pertama yang mempunyai mesin ATM di Malaysia pada tahun 1981, 1980, 1979 ataupun 1978. Okey. Lagi sekali Sisi sebut. Yang pertama 1978, yang kedua 1980, yang ketiga 1981 dan yang keempat 1979. Ikut urutan yang Sisi baru sebut tadi, okey? Agaknya yang mana satu ya soal yang ini kan, kalau tanya Sisi ni, sebab kan tak ada phone kan kat sini, kita semua di hujung jari je boleh dapat ni maklumat melalui internet. Tapi Sisi tak dapat you all, sebab itulah dia. Sisi menunggu anda semua, Sisi mengharapkan anda semua untuk belanja Sisi je bila menang ya. Jangan lupa diri nanti. Boleh DM, Kak Sisi, saya sebenarnya dah menang voucher tadi, nak belanja Kak Sisi back lah. Wah, seronok you all. Okey. Kita tunggu jawapan sedang dijana. Tapi itu dia jawapannya 1981. Okey. Tahniah kepada anda semua yang dapat jawapan yang betul. Sisi sebenarnya awal-awal tadi dah agak dah 1981, tapi tak nak bagi tahu kan. Alright. Okey, sekarang ni kita nak ke soalan yang seterusnya. Apakah nama sistem janji temu dalam talian Maybank? Yang pertama, Easy Pay. Yang kedua, Easy Pay Plus. Yang ketiga, Easy Q. Dan yang keempat, Easy Q. Dia ejaan dia lain kalau tengok tu. Easy dengan easy tu walaupun sebutan dia macam lebih kurang sama, tapi lain ejaan dia. Boleh type jawapan anda sama ada 1, 2, 3 ataupun 4. Easy peasy lah orang kata. Mesti boleh jawab dia soalan ni. Apakah nama sistem janji temu dalam talian Maybank? Okey. Kita ada lebih kurang 15 saat lagi untuk anda jawab soalan ini. Kita tengok siapa yang betul, siapa yang salah. Sistem janji temu dalam talian Maybank. Kalau janji temu bersama Sisi lain. Okey. Dan jawapannya, jawapan sedang dijana. Agak lama sedikit untuk kita tunggu jawapan dia. Sebab apa? Sebab jawapan banyak. Anda semua berebut-rebut nak jawab. Jadi dia macam laju kan. Jadi kita kena tunggu sekejap. Okey. Tengok yang mana yang satu yang betul. Tapi soalan ni Sisi rasa macam agak mengelirukan ya. Sebab ejaan tu, kalau kita tahu jawapan tapi kita tak tahu ejaan, tu boleh jadi salah juga. Okey, kita tunggu jawapannya. Ya, jawapan yang betul adalah Easy Q. Tanya. Wow, sebenarnya kita ada lebih daripada 400 ya orang yang betul yang menjawab soalan tadi. Baiklah, sekarang ni kita nak ke soalan yang seterusnya. Apakah fungsi yang anda boleh lakukan dengan aplikasi terbaru Maybank MAE? Okey, jawapan yang pertama, semua jawapan yang diberikan. Yang kedua, pembahagian bil bersama rakan-rakan.
Yang ketiga, simpanan untuk matlamat anda dengan tabung. Dan yang keempat, mengesan perbelanjaan dengan expenses. Wah, jawapan ni panjang sikit Jadi anda kena hadam sikit apa yang dimaksudkan oleh pilihan jawapan itu semua. Pembahagian bil bersama rakan-rakan. Simpanan untuk matlamat anda dengan tabung. Sisi pun tak tahulah yang ini. Sisi rasa macam dah agak sukar sikit soalan dia. Tapi Sisi yakin anda semua mesti boleh jawab. Kalau tadi kita boleh dapat 400 yang betul, kali ni mesti lagi banyak lah. Okay, kita tunggu jawapan senang di mana you all. Senang di mana? Nantikan. Ya, masih lagi di jana ya. Sisi rasa 3 kot? 3. Aku pun salah. Okey. Jawapan dia lah yang pertama. Semua jawapan dia yang diberikan. Maksudnya kesemualah. Baiklah. Okey. Yang seterusnya. Yang kelima. Apakah warna kad debit e-dompet terbaru Maybank MAE? Yang pertama kita ada merah jambu, pink gitu. Yang kedua warna hitam dan ada buah cherry. Yang ketiga kuning terang. Dan yang keempat warna kelabu. Agaknya yang mana satu yang betul ni? Buah cherry. Dia main warna pula kali ni. Okay. Wah, sibuk. Sisi rasa kat rumah tu main mesti ada tanya kakak. Warna apa? Tapi ni mudah lah. Sisi rasa Sisi boleh jawab. Mestilah Sisi boleh jawab kan. Sisi dah tahu jawapan sebenarnya tapi tak nak beritahu anda semua. Silakan. Tekanlah. 1, 2, 3, 4. Mana satu? Sisi tahu juga dia kat rumah tu mesti tengah check dompet. Warna apa? Tak ingat lah. Keluar duit selalu. Tapi tak ingat pergi check sekarang. Right. Kita tengok. Jawapannya adalah kuning terang. Mesti ramai yang betul kan? Okey, kita ucapkan tahniah kepada anda yang jawab dengan jawapan yang betul. Baiklah, kita nak ke soalan seterusnya. Okey. Wah, ya, jawapan dia kuning terang. Baiklah, okey. Pilihan jawapan yang salah mengenai servis pemindahan dana ke luar negara melalui dalam talian di Maybank to you. Kita apa? Kita tunggu dahulu. Okey, dah nampak kan soalannya? Sisi baca awal. Okey. Nak Sisi bacakan lagi sekali ke? Okey, kita baca lagi sekali. Pilihan jawapan yang salah mengenai servis pemindahan dana ke luar negara melalui dalam talian di Maybank to you. Okey, jawapan yang pertama yang kita ada M2U Visa Direct. Yang kedua, Western Union. Yang ketiga, Giro. Dan yang keempat, Foreign Telegraphic Transfer. Ini bila nampak word-word English ni kan, I jadi macam Mat Saleh sikit. Ya, Mina Saleh lah orang katakan. Foreign Telegraphic Transfer. Alamak, lebih pula rasanya kat luar, kat rumah tu agaknya menyampah dengan Sisi cakap macam tu. Okey, kita tengok. Yang mana satu jawapan dia? Yang mana satu idaman kalbu? Okey, kita tengok yang mana satu jawapan dia. Okey, jawapan sedang di jana. Okey. Tapi anda janganlah tengok je muka Sisi macam terpegun tengok I. Jawab tau, jangan tak jawab. Ada mungkin yang kat depan skrin macam, wah cantik ni Sisi Iman ni, lupalah nak jawab. Janganlah macam tu. Teruskan jawab. Padahal aku tak tahulah ada ke tidak orang yang terpesona melihat aku di kaca apa? Kaca laptop. Kaca skrin.
Okey. Kita sabar nak tahu jawapannya. Okey. Kita tunggu sebentar. Okey. Mungkin sistem kita terkejut ya sebab ramai yang nak jawab. Jadi kita nantikan jawapan soalan tadi. Okey, tak apa. Soalan tadi jawapan dia misteri. Sisi tak nak bagi tahu lagi. Tapi kita ke soalan yang seterusnya ya. Okey, apakah nama produk permohonan pembiayaan dalam talian kepada pelanggan perniagaan kecil dan sederhana (PKS)? Okey, yang pertama kita ada Maybank to You Biz. Yang kedua Maybank QR Pay. Yang ketiga MAE by Maybank to You. Dan yang keempat, Maybank SME Digital Financing. Kembali bersama Ina Saleh anda Financing. Yeah. Okay. Kita tengok. Jawapan sedang di jana. Okay. Itulah. Kita tunggu. Jawapan sedang di jana. Ramai ni yang masuk ni. Pak. Abang tu tengah pening tu. Tengah handle kan. Sebab terlalu ramai sangat yang masuk. Jadi kita tunggu jawapan yang sedang dijana. Sisi rasa jawapan dia yang ketiga. MAE by Maybank to You. Sebab MAE tu kita sebut macam May, Bay. Sisi suka bila orang panggil Sisi Bay before anything else. Macam tu ke pilih jawapan? Mana boleh macam tu kan? Okey, kita tengok jawapan dia apa sebenarnya. Wah, yang itu pun I nak surprise you all. Tak nak bagi tahu. Mystery you all. Tak apa. Kita ke soalan yang seterusnya ya. Apakah fungsi utama produk pembiayaan ASB Maybank? Yang pertama, untuk pinjaman peribadi. Yang kedua, untuk pinjaman kad kredit. Yang ketiga, untuk pinjaman pelaburan. Dan yang keempat, untuk pinjaman perumahan. Sisi rasa soalan ni sepatutnya ada pilihan yang kelima. Ujian pinjaman untuk Sisi Iman. Ya, untuk Sisi Iman beli baju, bayar duit makeup kan, semua kan. Tapi tak ada lah you all. Ada 4 ni je. Jadi kita tengok fungsi utama produk pembiayaan ASB Maybank. Apa agaknya jawapan dia ya? Pinjaman peribadi, pelaburan. Tapi kan masa sekolah kita tunggu. Okey, sementara kita tunggu jawapan tu, Sisi kalau kat sekolah kan, agak-agak macam nak tahu jawapan dia apa, Sisi akan macam A, B, C, D, E, F, G, sampai yang Z tu. Yang tu jawapan dia. Cubalah kalau nak tengok. Mana tahu betul? Itu trik-trik Sisi masa sekolah. Ataupun tutup mata. Stop. Tengok stop kat mana. Itu jawapan dia. Itu teknik Sisi raya kalau tak tahu sangat. Jadi kita tengok anda semua menggunakan teknik itu sendiri boleh dapat jawapan yang betul ke tidak. Itu dia. Jawapan dia adalah untuk pinjaman pelaburan. Wah, kita ada ramai betul ya pemain pada waktu ini. Baiklah, kita nak ke soalan yang seterusnya. Okey, yang ke-9 dah. Wah, tak sedar. Sudah 9 soalan ya. Okey, bilakah waktu sesi urus niaga pada hari Isnin hingga Jumaat? Jawapan yang pertama, sesi pertama 9 pagi sehingga 12.30 petang. Sesi kedua 2.30 petang hingga 5 petang. Itu baru pilihan jawapan yang pertama. Yang kedua pula, sesi pertama 8 pagi sehingga 12.30 tengah hari dan sesi kedua 1 petang sehingga 5 petang. Okey. Yang ketiga pula, sesi pertama 8.30 pagi sehingga 12 tengah hari. Betul? 12 tengah hari dan sesi kedua 2 petang sehingga 5 petang. Dan yang akhir sekali sesi pertama Sisi pula habis baca lagi. 8.30 pagi sehingga 12.30 petang dan sesi kedua 2.30 petang sehingga 5.30 petang. Ini dia. Banyak betul waktunya. Agaknya yang mana satu ni?
Sisi tak dapat jawab lah sebab selalunya waktu-waktu tu Sisi pergi dating. Jadi tak dapat jawab lah you. Tapi korang mesti boleh dapat jawab. Okay, kita tunggu. Jawapan sedang dijana. Deng deng deng. Yes. Banyak betul waktu dalam jawapan untuk soalan kali ni ya. Okay, masih dijana. Bila agaknya ya? Yang selalu pergi bank tu mesti mudah je jawab. Itu dia. Jadi jawapan yang betul sesi pertama. Yang pilihan jawapan yang pertama tadi yang betul, okey? Baiklah, kita akan ke soalan yang seterusnya. Soalan terakhir. Okey. Berapakah minimum unit pelaburan yang boleh dibeli di Bursa Malaysia? Pilihan yang pertama 10 unit, yang kedua 50 unit, yang ketiga 100 unit dan yang keempat 1000 unit. Yang mana agak-agaknya? Oh, yang ini Sisi rasa suka sedikit ya. Unit pelaburan yang boleh dibeli di Bursa Malaysia. Yang mana agak-agaknya? 10 unit, 50 unit, 100 unit ataupun 1000 unit. Unit pelaburan jangan jawab unit lain. Okey. Kita tengok jawapan sedang dijana. Oh, Sisi tak sabar sebenarnya nak tahu yang ini. Okay, ini peluang terakhir ya, soalan yang terakhir. Ada tak yang berpeluh-peluh tangan kat rumah tu menunggu jawapan nervous? Sisi kat sini pun berpeluh. Tahu kenapa? Lepas tu gatal tangan kanan. Orang kata tangan kanan ni rezeki dapat So Sisi rasa macam Sisi akan dapat lah e-voucher tu, ada orang nak sedekah kat Sisi. Saya rasa macam nak masuk ni rezeki ni. Itu dia. Kita sebenarnya dah dapat pemenang-pemenang kita. Jadi kita nak ucapkan tahniah dan anda memang hebat lah. Semestinya hebat daripada Sisi lah sebab kalau Sisi tak tahulah nak jawab apa kan. Tapi wakil kami akan DM anda sebentar sahaja lagi. Jadi ceklah DM tu tengok ada ke tidak. Dan terima kasih kepada penonton dan juga penaja kami Maybank untuk sesi live trivia kali ini. Teruskan menonton untuk pusingan live trivia pada pukul jam 4 petang sebentar sahaja lagi. Seterusnya saksikan ASB Eclif MBA Masterclass bersama Melati Nungsari untuk topik strategi platform pada jam 2.30 petang. Today we'll be learning a little bit about platforms and a little bit about how we can use platforms to create social good. And particularly, I will talk about my sort of personal interest, which is young people in Malaysia. My name is Melati Nungsari. I'm an assistant professor of economics at Asia School of Business. I previously, before returning to Malaysia, I was based in the US. I hold an affiliation at MIT as a research affiliate. And I have taught students in 3 different countries from over 30 nationalities. So I'm really excited to be here with you today, and I'll leave my contact details if you guys have any more questions or sort of want to take the conversation forward with this. At ASB, I teach platform theory. I also teach industrial economics for managers. And in particular, I sort of specialize in labor economics. So basically, you know, how do people get jobs? How do firms organize themselves? How are prices set, etc. So let's go ahead and start. All right. So
the sort of main idea with platforms is going from a world like this. So you may be very familiar with this picture, a Malaysian pasar malam, right? We're all buying stuff. We're all, sort of participating in a physical marketplace. But the idea of platforms and the idea of digitalization is that we're going sort of from a very high touch world to something perhaps like this. So this is a platform that was launched during MCO, actually, in Malaysia. And it was sort of an attempt to bring a physical market like the night market digital. So let's go ahead and look at one more example. So another idea of a platform is sort of going from this. So this is just a stock photo I found, but really it's about ordering. So if you think about how restaurants used to do ordering, in Malaysia and in my research, I've spoken to a lot of people to try and understand the supply chain of food. Now, for a lot of restaurants, the way they used to do ordering was the chef would realize, okay, I don't have carrots today, I don't have rice today. So I'm just going to write it down on a piece of paper, and I'm going to think about this when I go to the market next. So this perhaps you can think about as sort of being a very inefficient way of doing things. So platform businesses enable us to sort of go from this world where we have, physical writing down what you need, grocery listing, to perhaps a world like this. Food Market Hub is actually a Malaysian startup that has been doing pretty well with aggregating, restaurant suppliers, restaurants, farmers, and customers on their platform to provide you sort of a one-stop comprehensive ecosystem where restaurants can order, consumers can order directly from farms, and suppliers can actually get their produce to people who actually want to buy them, like consumers. So in terms of, I may be telling you something that you think is just how businesses work. And what I'm going to try to convince you today is that that's not actually true. And that platforms are sort of fundamentally very different than how traditional businesses are. So what are platforms? Basically, all the sort of big companies in the region and in the world currently are either platforms themselves or contain sort of a subsection that is devoted to running a platform. So we have sort of the big Southeast Asian giants, we have Gojek, we have Grab, we have Lazada, we have Food Panda, Visa is also a platform, Nintendo, Apple iOS, which I will talk about in just a second, marketplaces such as gig economy marketplaces. So you can kind of think about Upwork being an example of the labor market platform, Mudah.my, so job market platforms, e-commerce, all of these businesses can be categorized as platforms. But you may still be asking yourself, right? So again, why are platforms different than traditional businesses? So let's go ahead and delve a little bit into a definition of platforms that economists use, business people use, and sort of to give you a little bit of background as to why these types of businesses are different. So to do this, we're going to go ahead and delve into sort of a standard definition of platforms. This definition was actually created by two faculty members at ASD, Pablo and Sam. So we're going to go ahead and look at, what economists and academics and actually practitioners as well think about platforms when they talk about platforms. So essentially, platforms are intermediaries. They facilitate interaction between users who are either explicitly affiliated with that intermediary, meaning you are purchasing a membership into that platform, or it provides you basically an ecosystem where you can technologically innovate on that platform. So what do I mean by the second point? Well, Apple iOS does not really charge you membership to be a software developer on the platform. However, it provides you with sort of this ecosystem where you can use the technology to innovate while on the platform. And so the idea with platforms is that it sort of generates what we call a salient relationship between participants rather than just the provision of a good or service. And what do I mean by this? We're going to talk a little bit now about this idea of arm's length. So what do I mean by interactions and facilitating and salience and all these big words? Basically, let's think about a factory. So if you have a chair factory, right, makes chairs. There are workers at a worker at the factory, they make chairs, people buy chairs.
A factory sort of facilitates interactions between workers and consumers. Workers make the chairs, customers buy the chairs, but there's no really salient relationship, so sort of meaningful relationship between the two, right? I, in particular, don't really care that much about the workers at the chair factory, and the workers at the chair factory don't particularly care about who buys their chairs and sort of what characteristics I have as a customer. And so without this arm's length restriction, the salience, this meaningful restriction, virtually any platform, any business could actually be considered a platform. And so salience in particular means, again, affiliation and framework or ecosystems to innovate and build on. And so one thing I wanted to mention as well is that when people talk about platforms, people often talk about the platform economy, which is sort of the cultural, the economic, the social activities enabled by the platforms. You may have heard of how couch surfing started. So a website basically which brings, people who want sort of a couple of nights to spend on somebody's couch and people who actually have space to rent out. So the ecosystem behind that and sort of the cultural events, the phenomenon, the sort of support provided by the platform, by the society sort of that is created by the platform is generally what we call the platform economy. And also another thing to note is that while the discussion on platforms often includes non-digital platforms, the term economy typically tries to sort of only talk about online platforms. So if you think about sort of digital and non-digital platforms, we have non-digital platforms. So here is my example from Indian matchmaking. So Auntie Seema herself can sort of be seen as a platform. She connects people who are looking for a marriage, men and women. She brings them together. She charges them a price. She essentially is sort of providing a salient relationship between the two sides and is charging you a membership fee, right? Because she charges basically for her service. Now, she is a platform and what she does create sort of an ecosystem around her, but she is very different than say Tinder, right? So Tinder, same thing, right? Brings people together, charges membership. If you want an upgraded tick next to your name or sort of special fancy features, you pay more. Also a platform, but again, a digital one. So I just wanted to sort of make this clear is that, when we talk about platforms, it doesn't mean that they're all digital platforms, but typically when we talk about platforms, that's basically what we mean. All right, so a couple of things now with sidedness. So a platform can be two-sided. So I started out my PhD talking about online dating, so I tend to motivate things using online dating. So Coffee Meets Bagel is an online website. There are men and women. This is sort of a two-sided platform. So the intermediary connects the women and the men. There is a salient relationship because you pay fees to sort of join the platform. You care about who's on the other side of the market. Men care what type of women are on the market. I'm more willing to pay higher prices if I know or sort of what I want is in the other side more, right? And so this is what we call a two-sided platform. But in terms of sidedness, nowadays, with sort of the advent of big data and stuff like that, we actually have sort of multi-sided worlds where, for example, Google can be seen as a three-sided platform, where we have websites, we have ads, and we have users. And in fact, sort of one of Google's main revenue generating activities is sort of the ad side of things, right? So you can talk about sort of four-sided, five-sided, all sorts of different sided platforms, but it's very interesting to note, what's very interesting to note is that in order to understand how to operate one, how to sort of perform in one, you need to understand how many sides you actually have. And I can't delve too much into sort of identifying this, but this is something you should know as sort of your platform 101. All right, and so what I do at ASB and sort of with the exec ed and sort of MBA classes that I teach is I teach market design, which essentially is what we call microengineering. So microengineering is this idea where a platform can sort of be seen at its own world. And you are sort of the god of this world. You create the rules, you sort of, you limit who can be in your world. You try and sort of groom people to be the type of people you want them to be. All of this can typically be managed in a platform by using a variety of different ways. We tend to call these ways instruments. So pricing is an instrument. For example, if you do not want a certain type of person in, you could price them out. You can set a higher price.
Screening is another instrument. If you only want, for example, beautiful people on your dating website, you can have a team that actively screens out people who you think are not beautiful in order to improve sort of the effectiveness of this platform for your users. You can use a variety of different instruments to sort of create your world. But I wanted to go into really quick, just 3 sort of main criteria for good marketplaces. So this is from Al Roth. He won the Nobel Prize in economics in 2012. And he spoke about, from his decades-long research, sort of 3 criteria for good marketplaces. And now let's just go ahead and look into those a little bit more. Markets basically need to provide thickness. So thickness is this idea that you need to have enough people or enough companies, enough economic agents, so users on your platform, such that there is enough people there to satisfy people's other users' wants or sort of needs for choice, right? So the idea of thickness is that you need to have enough people on the platform so that your users actually have enough people to sort of interact with and form transactions with. So let me give you one example here. This was kind of a silly example, but sort of gets at the anti-thickness a little bit, so I like to use it. This guy, Aaron Smith from last year, he created a dating site so exclusive that he was the only person on this website. Now, this would be sort of an anti-thickness or a very thin marketplace, because again, if women were to join this marketplace, the only man they can match with would be Aaron, right? And so most people do not join marketplaces for thinness. Most people join marketplaces for thickness, meaning I join an online dating website because I want to look through my options. I want to go on a couple of dates, maybe a lot of dates, and try to figure out whether or not I want to sort of marry this person. But this platform would be an example of a very thin one where essentially when you enter it, you have virtually only one choice, which is not what people like. In this day and age, people like choices, right? But choices come with caveats though. So thickness is something you want, but one issue with thickness is that with thickness typically comes congestion. So what do I mean by congestion? Congestion means that despite the fact that you have to have many people on your platform, you cannot have too many because of this problem called search costs. So search costs is this idea basically in economics where the more you have to search for something, the more costly it is for you and the more you don't like it. So people don't actually like, for example, having too much choice. If you think about in Malaysia, in supermarkets, we sort of have, a whole big aisle of different types of soy sauces, right? So we have all the different types of soy sauces, we have different brands, we have different colors, different tastes, so thick, thin, salty, sweet. And so the idea is that we want some variety. So I want to be able to buy sweet soy sauce when I want to. I want to be able to buy thick soy sauce when I want to. However, the problem is that if there are too many bottles of soy sauce on the shelves, I actually have to search through it, which inconveniences me, which I don't like because I'm always in a rush, and customers nowadays are always in a rush anyway. And so that sort of imposes a very large congestion effect on me. I don't like that, right? So the tricky part here is you need thickness, you need there to be choices, but you can't overwhelm people with choices. And the third part that I'll talk about later relates to sort of another issue of this. But before that, I wanted to share with you my favorite example of congestion, which is a kedai runcit. So a small convenience store in Malaysia. You can kind of look at this. I grew up in Penang where we had tons of these. And so here you see they have pretty much everything, right? The problem is that though, the uncle is probably the only person who knows where everything is, and your search costs are very high. So I can't really, sort of come out from work and have 5 minutes and say, okay, I really want some chili sauce. I'm going to get it right now, but I have this specific type, and just sort of go there and in and out in 30 seconds. That's not really possible in this situation. It's congested, right? And so this would be an example of a very thick marketplace, but one that is, again, very congested. The third criteria for the good marketplace is this idea of safety.
So safety is basically this concept that typically the platform has to ensure, whereby when you bring people together in a marketplace, you want them to both be safe when they're interacting, and two, be safe in revealing information about themselves that they may not want to. So what do I mean by this? So let me give you an example with Didi in China. So Didi was, a carpool, sort of a car sharing, or not car sharing, car ride hailing, that's the term, ride hailing service. And they relaunched late last year, and the issue with this was that their carpooling service actually had, I think, a serial killer on it who was basically going through and killing women, right? So 2 women were actually murdered through this platform because they used it, because perhaps Didi did not screen enough the type of people who were participating as drivers. And so you can kind of think about, this issue of safety as being one where, well, ideally, I want to know if you are somebody who's going to kill people. I want to know if you are an unsafe driver. I want to know if you are a food delivery person and you have terrible hygiene. These are characteristics about users that you really want to know, right? And so how can you ensure this aspect of safety? There are a lot of ways, but one way, typical way, is ratings, right? So ratings, reviews, provides more information in a marketplace. And because I'm an economist, I will always tell you that more information is better, right? So knowing more about the people in the marketplace is going to be better for you, and in fact going to be safer for every user on the marketplace, in the marketplace at the end of the day. So we have basically thickness, congestion, and safety as being sort of criteria for good marketplaces. Now that you know this, let's think a little bit more. Okay, so again, I told you about salience. I told you about 3 things. What is a main differentiating factor of platforms? And we can go on forever on this, but essentially the idea is network effects. So the idea basically that the value of a service or product you're using increases in the number of people who are using it. This is very strange, actually, right? So going back to my chair factory, the value of my chair does not actually increase the more chairs, the same type of chair people buy. Think about an IKEA chair, right? The value of the chair itself does not increase the more people own the chair. In fact, you can argue it probably decreases because it's sort of this mass-made, commodity type of chair. But with platforms and sort of the services on platforms, it's different. So for example, let's take Visa. Visa is a platform that connects merchants, so people who accept Visa as payment, to people like you and I, basically, who have Visa cards in our wallets, right? The more merchants accept Visa, the more likely I am to hold a Visa card, because I can pay with it at more places. And vice versa. So the more users have Visa cards in their wallets, the more likely it is for your pasamalam pachi to accept Visa as a form of payment. Because again, why wouldn't he? Everybody has a Visa card. It's the same thing with Apple iOS as well. So Apple iOS is a platform. The more apps there are available on Apple iOS, the more likely you are to own an Apple phone. The more Apple phone users there are out there, the more likely it is for software developers to develop apps to be used on the phone. So the main sort of thing is this idea of network effects, meaning the more people use this, the more useful it actually is, and the more you can actually sell your product. And in particular, the main value proposition is access to high quality populations defined by however you're setting up your platform. If it's dating, maybe you want only beautiful, rich people on there. If it's e-commerce, maybe you only want high quality things. If you specialize in sort of secondhand goods, maybe you only want secondhand goods and you don't want firsthand goods. So high quality being defined by the market itself. Populations that are otherwise hard to reach, meaning if there is high search costs, right? The higher people's search costs are, the more valuable platforms are as a business. So I've kind of told you very quickly, I think, platforms, what do you need in order to run a successful marketplace? What makes platforms different? And now I wanted to talk to you a little bit about how platforms can actually be used for social good in sort of the remaining 3 minutes that I have right now.
So to do this, let me sort of bring you back to young people, to sort of my own work. So we know that Malaysia is a very young country. This is the age distribution from the last census done in 2010. As you can see at the bottom here, our people are very young, right? And the problem was sort of in the recent times is, of course, COVID. So coronavirus has sort of negatively affected everybody in society, but I think youth even more. So how can we sort of help the youth? Well, to do that, we kind of need to know what do they want, right? And so 77% of youth in developing countries actually dream of starting their own business. And more disadvantaged groups, such as B40 in Malaysia, are more likely to actually be self-employed or have their own business. So 34.1% compared to 25% overall. So given that we have a lot of young people, we have a lot of people who want to be entrepreneurs, one thing that we have done at ASB, funded by CITI Foundation, has been investing in training Malaysian youth in business and entrepreneurship. So we've trained over 700 Malaysian youth. We have incubated dozens of startups at this point, and we keep on sort of studying how can we help these people. And our research agenda has changed a little bit because of coronavirus, and I'm really excited to see how we can use platforms to help this very large group of Malaysians, very motivated, very business-minded people who are going to be in a lot of trouble due to sort of higher unemployment, lack of jobs, and sort of all the economic insecurities that comes with the coronavirus. So just to give you sort of a little hint here, these are pictures drawn by youth in Semporna. So these are 17-year-olds about to graduate high school, going into the world, and sort of thinking about what they want to do. And the interesting thing that we found is that a lot of them actually do want to own businesses and want to be successful at businesses, or they have products. They make kueh, they make little modifications on things, and they try and sell them, right? So how can we help this group through platforms? And so the thing that I wanted to leave you with is, even though platforms are sort of this thing that seems really techy, really high tech, sort of big data type things, but I believe that platforms actually are going to be one solution for us to help the youth in particular and disadvantaged groups in Malaysia by lowering barriers to market entries. I believe that they can empower young entrepreneurs, especially in sort of a low touch because of the virus, but high connectivity world. So in particular, we are trying to now study whether or not we can take products produced by young Malaysian entrepreneurs and sort of market them through an e-commerce platform, or a sort of aggregator platform that can then sort of bring their products to the world, increase their market space, increase their ability to make a living for themselves. So platforms are a very exciting sort of topic. I can go on about it for a long time, but I believe that's basically it. So if you have any questions, if you scan this QR code, it will take you to my website. Or I can be contacted also through Asia School of Business, my email, my Twitter account. I do book reviews as well, so that's kind of fun. But yeah, so that's basically it. Thank you. Grant Stella 8000 0W20 makes cold start easy and instant oil flow throughout the engine. Specially formulated, unique antioxidant additives controls oil thickening at high operating temperatures and conditions, guard against imminent severe wear. Advanced detergent system disperses contaminants in the oil to prevent sludge and varnish deposits for cleaner engine performance. The new Nogga technology protects your engine against low-speed pre-ignition known as LSPI that occurs in today's smaller and powerful engines, especially turbocharged gasoline direct injection engines known as TGDI. In a normal combustion, spark-triggered ignition is designed to propel with the pistons forward, creating pressure to support pistons' downward push.
LSPI is an abnormal combustion event resulting in catastrophic engine damage when the air and fuel mixture ignites before the spark plug fires, resulting in extreme pressure and engine failure. Grand Knock Guard is formulated with advanced additive technology, giving you the ultimate protection and peace of mind for your journey. Move further, last longer with the new Grand Stella 8000 0W20 APISN Plus engine oil.
I think my boyfriend is cheating on me. Tell me, April. What makes you say that? I overheard him boasting to a friend that he went shopping with May the other day. He says he enjoys shopping with May. I love shopping with you. He even bought stuff from online overseas stores. He would never let me do that. He says the exchange rate is too expensive. Am I not worth it? Okay. What else can you tell me? Well, I know that he has makan a few times with that May already. And I know that he always lets her decide where to eat. Oh, May. You pick the best places. Okay, April. Okay, listen. I know it looks bad at this point, but I need your help to tell me more information about May. Oh, he mentioned that they opened a tabung together. They must cross a line, right? I mean, that they opened a tabung together. I know that he has makan a few times with that May already. He says he enjoys shopping with May. I love shopping with you. It's gotta be May! Huh? It's May, not May! Your boyfriend's not cheating on you! M-A-E, May! It's Maybank's latest app by Maybank to you! Shopping with May makes life that much more convenient with a May account. It also comes with a May card that allows you to pay anywhere. And I mean, anywhere! Now with May card, you get preferential exchange rates for shopping online when you pay with foreign currencies. But you're worried you'll burst the bank? Not to worry. With May's expenses, you'll keep your spendings in check. And by opening a tabung with May, you will have access to a virtual savings jar for you to put money aside to reach your goals faster. While you can opt to do it alone, you can also set up a group tabung with 1, 2, and more friends. Now you can work together to get your hands on that dream getaway. The latest gadgets, the latest fashion, and so much more. But what if you're overwhelmed with dining options? Not to worry, because May will sort you out. Imagine, man. Whoa! Worried your friends might owe you money? Well, May's got them tracked down with the split bill function. Whatever it is you need to save, spend, or savor, May can get you sorted. And by the way, the all-new app comes equipped with the MTU banking features as well. So just download May and get your spending life on track. I think my boyfriend is cheating on me. Let me guess. It's May. It's gotta be me.
uncertain and challenging times, your Pro2 experience should be the least of your worries. That is why Pro2 is here and committed to serving you. Pro2's new standard operating procedures ensure that you enjoy a safer visit. It builds upon their high standards of safety and hygiene and integrates hospital-grade cleaning products and upgraded protocols. When visiting a Pro2 showroom, avoid bringing family or friends. Please bring your own face mask and wear it. Use the hand sanitizer that is provided at the screening counter. You'll have to undergo a mandatory temperature check and complete your personal details for contact tracing purposes. Social distancing markings have been placed throughout the showroom and certain areas have been sealed off for your safety. Social distance will be maintained as you learn more about the car. It applies to the test drive as well, with only a maximum of 2 persons allowed, and rest assured that all display and test drive vehicles will be sanitized before and after usage. When it comes to payment, you're encouraged to go cashless. Social distancing also applies to the delivery bay when you visit the showroom to collect your new Pro2. At Pro2, the safety of both customers and employees are of utmost importance. Now, you can visit Pro2 showrooms with peace of mind. Kita sedang melalui tempoh yang tidak menentu dan mencabar. Tapi pengalaman anda bersama Pro2 tidak perlu begitu. Pro2 komited untuk memberikan khidmat kepada anda. Prosedur operasi standard baharu Pro2 memastikan kunjungan anda lebih selamat. Ia berlandaskan ciri standard keselamatan dan kebersihan yang terperinci dan disokong oleh penggunaan produk pembersihan grade perubatan serta protokol keselamatan yang dipertingkatkan. Sebelum membawa kenderaan untuk diservis, hubungi pusat servis Pro2 atau gunakan aplikasi U-First untuk membuat janji temu terlebih dahulu. Sila datang seorang diri pada hari janji temu servis anda. Elakkan daripada membawa ahli keluarga atau rakan. Anda digalakkan untuk membawa pelitup muka sendiri dan menggunakan pensanitasi tangan yang disediakan di kaunter saringan. Anda diwajibkan menjalani pemeriksaan suhu badan dan melengkapkan butiran peribadi untuk tujuan pengesanan kontak. Tanda penjarakan sosial telah diletakkan di seluruh ruangan pusat servis. Kawasan tertentu juga telah ditutup untuk keselamatan anda. Permukaan yang disentuh akan disanitasi sebelum kenderaan anda dihantar untuk servis. Setelah servis selesai, kenderaan anda akan disanitasi sekali lagi. Sila ke kaunter pembayaran apabila nombor giliran anda dipanggil. Transaksi tanpa tunai adalah digalakkan ketika membuat pembayaran. Di Pro2, keselamatan pelanggan dan kaki tangan adalah keutamaan. Kini, anda boleh mengunjungi pusat servis Pro2 dengan lebih ketenangan di minda. Yang saya tengah pegang ni adalah asid nitrik yang kuat. Okay, jadi kita akan tuang. Sekarang kita nak masukkan tisu ni ke dalam asid dan kita nak tengok apa yang jadi. Ini adalah apa yang berlaku apabila asid terkena pada tisu. Dia jadi terhakis
Dan tengok asap-asap dia kan. Itu asid yang terkena pada tisu. Cuba bayangkan kalau asid tersebut terkena pada kulit kita, macam manalah agaknya ya. Tak boleh nak bayangkan. Sebenarnya dalam video ni anda tak payah bayangkan kerana saya sendiri yang akan ditembak dengan asid. Tapi macam mana nak buat? Dan siapa yang boleh realisasikan harapan dan niat murni kita ni? Jangan risau, semua persoalan itu akan dapat dijawab. Jom ikut saya. Sekarang kita berada di CCM Chemical Company of Malaysia yang berpengalaman dalam industri menghasilkan kimia 50 tahun lebih dan mereka adalah peneraju dalam negara kita. Jadi kita nak bertemu dengan seorang pakar yang boleh membantu kita merealisasikan impian kita untuk ditembak dengan asid. Jom ikut saya. Jadi inilah dia Encik Reza, pakar dalam Chemical Emergency Service. Disebabkan awak nak buat demo untuk tembak asid untuk pendidikan, bagus sebab kami memang dilatih untuk kes-kes kecemasan bahan kimia lah. Okey, jadi yang pertama sebelum kita tembak awak, kita akan berkenalan dulu dengan bahan yang akan bereaksi dengan asid. Terus. Siapanya idea buat transition macam ni? Jadi bahan-bahan dalam dunia ni terbahagi kepada banyak jenis. Ada yang tak tahan dengan reaksi kimia, contohnya macam besi yang senang karat, dan ada yang tahan dengan macam-macam tindak balas kimia, contohnya macam pasir. Kalau bahan-bahan buatan manusia pula macam sarung tangan polimer. Sarung tangan ini diperbuat daripada polimer, iaitu bahan yang terdiri daripada molekul-molekul besar yang berulang-ulang. Kalau kita tengok kat sini ada sarung tangan polimer. So untuk mengendalikan bahan kimia, kita menggunakan sarung tangan polimer yang sesuai lah. So kalau tengok dekat sini, kita punya sarung tangan polimer ini adalah yang tahan asid resistant lah. So kalau kita tengok kat sini, kita just tuang asid saja. Dan kita tengok, kita celup pakai tangan. Oh yo, tak rasa apa. Okay. Sebab dia tahan asid, kalau tengok memang dia tak terakis lah. Macam okey je gini. Okay, jadi rasanya kita dah buat demonstrasi dan selamat pada tangan yang selamat. Sekarang kita nak cuba buat demonstrasi menembak badan saya dengan asid. Jom. Sekarang saya tengah pakai suit perlindungan hazmat ni. Dan selepas ni saya akan berdiri dekat tengah-tengah tu. Dan saya akan ditembak dengan asid lah. Harap-harapnya semua selamat lah lepas tu. So kalau kita tengok ni adalah cara penyelamatan mangsa lah. Okey, daripada tempat kejadian lah. Okey, kalau kita tengok kat situ, mangsa kena kita alihkan dulu daripada tempat kejadian, tempat hazard. Yang selamatkan mangsa pun dia akan pakai chemical hazard suit lah. Okey, chemical suit dia akan pakai juga supaya dia tak terkena dengan chemical bahan kimia yang dah tertumpah tadi itulah. Terima kasih banyaklah, satu pengalaman yang unik bagi saya, ditembak dengan bahan kimia asid. Cuma apa yang kita faham adalah pertama sekali, ya mungkin ada bahan kimia berbahaya macam kita yang biasa faham, tapi sebenarnya juga bahan kimia tu kita boleh gunakan untuk menjadi penyelamat pelindung kepada manusia dan untuk bermanfaat sepenuhnya kepada manusia. Cuma bagaimana kita kendalikannya, dan yang paling penting adalah kita kena ada ilmu tu lah. Kita kena ada pengetahuan macam mana nak mengendalikan bahan kimia. Semoga kita mendapat manfaat dan pengetahuan yang baik daripada video ni, insya-Allah. Assalamualaikum.
Halo semua, kembali lagi dalam program My Cerita bersama dengan saya Dahlia Syazwan, di mana kita melihat struktur syarikat dan berkongsi cerita di sebalik tabir bersama dengan para pekerja syarikat. Okey, untuk episod kali ini kita akan berkongsi mengenai syarikat pengurusan dana terbesar di Malaysia, iaitu Permodalan Nasional Berhad ataupun PNB. Ianya ditubuhkan sebagai instrumen dasar ekonomi baru pada 17 Mac 1978 dengan visi untuk menjadi institusi pelaburan distingtif bertaraf dunia. Misi PNB pula adalah untuk meningkatkan kekayaan ekonomi, terutamanya untuk kaum Bumiputra dan rakyat Malaysia secara umumnya demi kemakmuran negara. Baiklah, sekarang ini saya berada di Menara PNB dan kalau anda nak tahu, di luar sana di sebelah Menara PNB merupakan bangunan ASNB di mana ianya diinspirasikan daripada warisan Minangkabau. Jadi jom kita mulakan episod My Cerita, tapi sebelum tu jangan lupa scan QR code, cuci tangan dengan sanitizer dan cek suhu. Baiklah, saya kini berdiri di hadapan replika Menara Merdeka 118 dan ini merupakan salah satu aset PNB. Tahukah anda apabila ianya siap nanti pada tahun 2022, ia bakal dinobatkan menjadi menara kedua tertinggi di dunia. Dan apabila dah siap nanti, PNB akan berpindah dan beroperasi dari sini. Baiklah, banyak lagi yang kami nak kongsikan bersama dengan anda tentang PNB. Jadi jom. Alright, daripada lobby tadi kita naik ke tingkat 15 sebab kita nak bersama dengan Encik Izaldin. Apa khabar Encik? Baik, Alhamdulillah. Panjang nama kan? Okey, so sebelum kita nak tanya soalan-soalan yang berat juga ni, kita nak tahu dulu the background of yourself. Okey, saya bekerja di PNB ni sejak 9 tahun yang lepas. After saya habis tamat pengajian lah. Masa tu saya masuk jabatan Presiden dan Ketua Eksekutif Kumpulan di mana saya belajar tentang kewangan korporat, strategi korporat dan juga pelaburan strategik. Pada tahun 2017, saya dengan 3 rakan sekerja yang lain telah diberi kepercayaan dan juga mandat untuk menubuhkan jabatan baru, iaitu Jabatan Strategic Asset Allocation inilah. Atau dalam bahasa Melayunya, Jabatan Perumpukan Aset Strategik. So sebenarnya bila kita dengar SAA ni, apa peranan dia? Okey, SAA ni ada 3 peranan. Jabatan ni ada 3 peranan. Yang pertama, kami bertanggungjawab untuk menetapkan jumlah pelaburan dan juga di mana jumlah pelaburan ini dilakukan untuk mencapai pulangan yang optimum untuk pelabur-pelabur kami. Contohnya, aset-aset kelas yang kami melabur adalah ekuiti awam, bond, hartanah, pasaran persendirian dan sebagainya. Yang kedua, kami juga bertanggungjawab untuk menilai prestasi pengurus-pengurus dana kami dan juga menasihati mereka untuk bagaimana mereka boleh memperbaik lagi diorang punya prestasi mereka. Contohnya melalui kaedah-kaedah analitik yang terbaru macam performance contribution ataupun risk attribution. Dan peranan yang ketiga kami adalah kami juga melakukan kajian-kajian bersifat kuantitatif untuk menambah baik lagi analisa dan juga keputusan pelaburan oleh pengurus-pengurus dana kami. Contohnya, keluaran terbaru kami ialah kami menggunakan machine learning untuk meramalkan jangkaan pulangan untuk pasaran Bursa Malaysia ini. So maksudnya kita boleh katakan kalau badan lah kan, kiranya jabatan ni dia punya brains lah. Lebih kuranglah. Yang ni tempat bermula segalanya lah, di mana kami akan menetapkanlah berbanyak yang boleh dilaburkan ke dalam ekuiti awam atau bond ataupun pasaran persendirian dan berbagai-bagai lain lah. Di sini titik permulaannya. So dah tanya dah the brains behind this. So kita nak tahu dengan lebih lanjut lagi tentang kelas-kelas aset yang lain ni. So kita nak ucapkan terima kasih banyak kepada Encik Izaldin. Keep on doing a good job. So lepas ni kita nak ke tingkat 17 untuk kita tahu tentang ekuiti awam.
Okey, seperti mana yang kita semua tahu, equity awam ataupun public equity merupakan salah satu kelas aset yang terdapat dalam portfolio pelaburan di PNB. Dan bersama dengan saya sekarang adalah Puan Hanizan yang merupakan Ketua Pegawai Pelaburan Pasaran Awam. Apa khabar? Baik. Okey, so sebenarnya saya sangat tertarik untuk tahu tentang your background. Selepas saya tamat pengajian di universiti, saya terus bekerja di PNB sebenarnya. Saya bermula sebagai pelatih pengurusan lebih 20 tahun yang lalu. So walaupun saya bekerja di satu tempat, tapi saya berpeluang meraih pengalaman di dalam pelbagai kapasiti yang berkaitan pelaburan dan pengurusan portfolio. So saya bermula sebagai penganalisis pelaburan. Saya juga mempunyai pengalaman di dalam money market dan fixed income. Selepas itu saya jadi pengurus dana. So sampailah sekarang ini saya menggalas jawatan sebagai Ketua Pegawai Pelaburan Pasaran Awam di PNB. Okey Puan, jadi saya tertarik sebenarnya nak tahu apakah proses pelaburan PNB di equity awam. Okey, secara ringkasnya kami mengambil dasar pelaburan jangka panjang. Kami juga mengambil kira asas-asas fundamental seperti faktor-faktor makroekonomi ataupun top-down approach seperti pertumbuhan KDNK, kadar faedah, kadar inflasi dan sebagainya. Kami juga mengambil kira faktor bottom-up approach seperti kualiti sesebuah syarikat, kualiti pengurusan dan business model syarikat itu. Salah satu faktor lagi yang kami ambil kira adalah objektif tabung-tabung di bawah pengurusan kami. Kami mempunyai 15 tabung yang berbeza objektifnya. Jadi cara tabung-tabung ini diuruskan adalah berbeza juga. Wah, komprehensif juga kan? Dan actually kita nak ucapkan congratulations to PNB sebab sepanjang 40 tahun ni berjaya mendapat pulangan yang kompetitif dan juga sustainable, dan saya pasti it's not easy kan? Definitely not easy. Definitely not easy. Jadi mungkin boleh kongsi macam mana kita dapat capai kejayaan ni? Kejayaan ini adalah berdasarkan daripada proses-proses kami yang robust. Bila kita ambil kira saiz dana yang kami uruskan lebih daripada 300 bilion, kami mengambil serius proses pelaburan, due diligence yang sepatutnya diambil kira semasa kami membuat setiap pelaburan. Kami juga mempunyai pelbagai komiti of the board seperti management investment committee, investment committees of the board, compliance committee dan risk management committees yang membantu kami dalam menentukan bahawa pelaburan yang kami buat adalah sewajarnya dan telah mengambil kira bukan sahaja pulangan tapi risiko yang diambil oleh dana-dana kami. Berbalik kepada fundamentals, kami memang mengambil berat tentang anggaran business model syarikat itu, anggaran penilaian profitability dan membuat mesyuarat dengan para pengurusan untuk memastikan bahawa kami mengambil kira semua faktor-faktor dan risiko-risiko semasa membuat penilaian dan investment recommendations untuk dana-dana kami. Nama saya Nur Ain binti Muhammad Syaizan, telah berkhidmat di PNB selama 10 tahun dan kini bertugas di Jabatan Equity Market Operation sebagai penolong Naib Presiden. Dan jabatan ini beroperasi di dua buah tempat, satu di sini Menara PNB Kuala Lumpur dan satu lagi di office di London, United Kingdom. Secara asasnya, apabila sesuatu pelaburan equity yang dijangka boleh memberikan pulangan yang kompetitif telah dikenal pasti dan dipersetujui melalui proses pelaburan yang sistematik, kami di sini bertanggungjawab untuk melaksanakan aktiviti pembelian dan juga penjualan
pegangan ekuiti-ekuiti tersebut di pasaran saham domestik dan juga pasaran saham di luar negara. Contohnya seperti di China, Amerika Syarikat dan juga Eropah. Dan bukan itu saja, untuk memaksimumkan pulangan kepada pelabur, kami perlu memastikan setiap transaksi dilakukan berdasarkan strategi pelaksanaan yang terbaik, dibuat pada waktu yang tepat dan mengikut peraturan-peraturan yang telah ditetapkan oleh badan-badan kawal selia pasaran modal di seluruh dunia. Contohnya di Malaysia, kita ada Suruhanjaya Security dan juga Bursa Malaysia. Jadi itulah sedikit sebanyak peranan kami di Equity Market Operation di dalam pelaburan PNB. Okey, kalau tadi kita dah berkongsi sikit-sikit tentang equity awam ataupun public equity, sekarang ni masa untuk kita bagi tahu kepada anda semua tentang strategic investment ataupun pelaburan strategik. Dan bersama dengan saya sekarang adalah Encik Muazzam dan juga Puan Nazrin. Apa khabar? Baik. Khabar baik. Okey, kita nak kenal sikit dengan Encik Muazzam dululah. Nama saya Muazzam. Saya daripada bahagian pelaburan strategik. Saya telah berkhidmat di PNB selama 14 tahun. Saya pula, nama saya Nazrin Alia. Saya juga di bahagian pelaburan strategik. Saya telah berkhidmat di PNB selama 8 tahun dan memegang jawatan sebagai seorang pengurus. Pengurus. Okey, banyak sebenarnya kita nak tanya Puan Nazrin, tapi sebelum tu nak tanya Encik Muazzam dulu, apa sebenarnya fungsi ataupun apa yang dilakukan di jabatan Encik Muazzam ni? Sejak penubuhan PNB lebih 40 tahun yang lalu, PNB kini memiliki pegangan ekuiti yang besar dalam syarikat-syarikat tersenarai di Bursa Malaysia. Antara peranan kami ialah untuk memperkasakan syarikat-syarikat ini lagi dengan pelbagai cara. Antaranya tindakan korporat, penambahan baik modal, perancangan strategi yang mampan. Pada masa yang sama, kami juga memainkan peranan agar lembaga pengarah serta pengurusan syarikat-syarikat ini mentadbir dengan baik dan efektif. Okey, Puan Nazrin pula tadi katanya 8 tahun kan? Betul. Jadi 8 tahun ni pastinya banyak pengalaman yang ditimba dan sebagainya kan? Apa pengalaman ataupun projek-projek, inisiatif lah yang boleh dikongsikan sepanjang 8 tahun bekerja ni? Okey, bagi saya dalam bahagian pasukan yang memantau strategic company yang beroperasi dalam sektor institusi kewangan macam bank dengan syarikat insurans. So bagi institusi kewangan, mereka perlu sentiasa patuh kepada undang-undang dan peraturan yang dikuatkuasa oleh badan-badan kawal selia dalam sektor kewangan lah. Terutamanya dari segi modal, kedudukan modal dan likuiditi syarikat tersebut. Jadi contoh untuk kami ditugaskan untuk bekerjasama dengan salah satu syarikat strategik PNB untuk mengukuhkan modal syarikat tersebut. Jadi selepas analisis kami, memahami keperluan syarikat, kami melakukan rights issue untuk mengumpul dana bagi pertumbuhan syarikat tersebut. Jadi melalui dana ini dan juga beberapa inisiatif lain, contohnya macam value creation plan, tindakan corporate, syarikat berjaya menunjukkan perkembangan positif dalam perniagaan dan juga akhirnya dapat membuat pengisytiharan dividen. So melalui dividen inilah antara yang membantu PNB untuk terus memberi pulangan kepada pemegang unit amanah saham ASNP. Okey, itu sedikit sebanyak yang kita dapat kongsikan bersama dengan anda tentang strategic investment. Tapi selepas ini kita nak bersama dengan dua orang penting untuk berkongsi tentang private investment. Okey, sekarang ini masa untuk kita berborak pula tentang pasaran peribadi ataupun private markets bersama dengan Encik Shazril dan juga Encik Hizam. Apa khabar? Khabar baik. Okey, so kita nak tahu tentang latar belakang Encik Shazril dulu. Boleh, nama saya Syazri Mazlan. Saya dari Jabatan Pelaburan Langsung atau dari Investment sebagai Ketua Jabatan. Saya telah bekerja di PNB selama hampir 17 tahun. Okay, nama saya Hizam Shah bin Azaimi, merupakan Ketua bagi Jabatan Pelaburan Dana Global ataupun Global Fund Investment di bawah pasaran persendirian dan saya telah berkhidmat di PNB hampir 15 tahun. Okey, so mungkin ramai yang tertarik sebenarnya. Bila kita cakap tentang private markets ni kan, apa job scope anda berdua? Okey, bagi Jabatan Pelaburan Langsung, kami mengurus pelaburan untuk kumpulan PNB dalam pelaburan langsung ataupun direct investment dan juga pelaburan bersama atau co-investment. Untuk pelaburan langsung,
kumpulan PNB melabur dalam syarikat dan aset persendirian secara pegangan terus. Melalui garis panduan rangka kerja pelaburan persendirian PNB, kumpulan PNB juga melabur bersama pengurus equity persendirian atau private equity manager untuk melabur langsung di luar negara, dan kini kami mempunyai pendedahan di Amerika Syarikat, Eropah dan Asia Pasifik. Kami pula berperanan dalam menguruskan dana melalui khidmat luar ataupun fund outsourcing kepada pengurus dana equity persendirian global yang dikenal pasti melalui proses ataupun kriteria pemilihan yang komprehensif berlandaskan garis panduan seperti yang Cik Syazril beritahu tadi, rangka kerja pelaburan persendirian di PNB lah. Kriteria pemilihan ini antara lain termasuk kesesuaian dengan strategi PNB, rekod prestasi dan juga keupayaan pasukan pengurus dana itu sendiri dan juga urus tadbir ataupun governance. Jadi setakat ini PNB telah pun mempunyai pendedahan ataupun exposure di dalam equity persendirian di peringkat global, termasuk di Amerika Syarikat, Eropah dan juga Asia Pasifik. So apa pun kita nak ucapkan terima kasih kepada Encik Syazril dan juga Encik Hizam. Sebenarnya lepas ni saya nak pergi satu lokasi yang menarik. Kalau nak tahu kat mana, jumpa selepas ini. Okey, jadi tadi kita dah pun kongsi bersama dengan anda beberapa kelas aset dalam portfolio pelaburan PNB, dan sekarang ni kita berada di Hotel Perdana yang sebelum ni dikenali sebagai nama PNB Derby Park, dan bersama dengan saya sekarang adalah Encik Zarif. Apa khabar? Hai, sihat. Mungkin boleh kenalkan diri dulu? So, nama saya Muhammad Zarif Abdul Aziz. Saya bekerja bersama Atana Hotels and Resorts dalam bahagian corporate strategy dan nak masuk 2 tahun lah kerja. Okay, so Encik Zarif mention Atana Hotel, dan saya diberitahu bahawa Atana Hotel ni mempunyai 7 hotel buat masa ini dan 3 golf clubs. Yes. Jadi mungkin boleh kongsi dengan kita apa sebenarnya bisnes hospitality ni? Atana Hotels and Resorts adalah anak syarikat PNB yang bertanggungjawab menguruskan aset hospitality. Di bawah portfolio Atana, kami ada hotel dan resort dan juga club golf dengan nilai keseluruhan lebih daripada 800 juta ringgit. Wow. Bawah Atana terdapat 3 sub-jenama, sub-brand iaitu Perdana, Aspira dan Vilea. Perdana ni adalah rangkaian hotel premier yang terdapat di lokasi bandar-bandar utama seperti Perdana Kuala Lumpur City Centre, yang ni lah, and Perdana Kota Baru. Aspira pula adalah rangkaian hotel dan resort yang menyediakan kemudahan untuk para tetamu dengan harga yang berpatutan. Aspira terdapat di 2 lokasi iaitu Aspira Kinrara dan Aspira Sri Petaling. Sub-jenama yang ketiga dan terakhir ialah Vilea. Rangkaian resort kami sangat sesuai untuk keluarga ataupun beramai-ramai. Kami menyediakan fasiliti aktiviti-aktiviti untuk berkumpulan atau kekeluargaan seperti telematch, team building dan sebagainya. Resort-resort Vilea kami terletak di tepi laut atau pantai seperti Vilea Morib, Vilea Port Dickson dan yang paling baru Vilea Rompin. Menarik tu kan, banyak lokasi-lokasi yang menarik sebenarnya kita boleh pergi bercuti kalau dibenarkan. Tapi apapun bersempena dengan Minggu Saham Digital 2020, takkan tak ada promosi Encik Zarif? Untuk Minggu Saham Digital 2020, kami ada diskaun sehingga 50% untuk penginapan di mana-mana hotel atau resort kami. Boleh layari laman web kami www.atanahotels.com, pilih destinasi anda dan masukkan kod promo DCATN20 semasa pembayaran. DCATN 20, jangan lupa sebab lepas ni I nak pergi isi tau. I nak Okay. book. Jadi terima kasih banyak Encik Zarif ya. Terima kasih.
Cepat betul masa berlalu dan diharapkan untuk episod kali ini kami dapat memberi penjelasan dengan terang tentang proses pelaburan di PNB dan bagaimana PNB mengendalikan operasi mereka dan melaburkan duit yang diamanahkan kepada mereka. Baiklah, untuk episod hadapan, anda kena tonton kerana kami akan berkongsi mengenai sejarah PNB dan apa agaknya rutin harian jika anda bekerja di PNB. Teruskan bersama dengan My Cerita. Saya Dahlia Syazwan. Assalamualaikum. Bye-bye.
For more than 100 years, we've worked with nature. In helping to move the nation forward, we were part of the paradigm shift from rubber to oil palm, while maintaining the former as one of our crops. As we continue to develop a sustainable future, we make a difference as guardian to some of Earth's most versatile gifts. Today, we are the world's largest producer of certified sustainable palm oil, with a presence in over 16 countries. Our plantation operations are currently in these countries. Wherever we go, we're always mindful of developing a business that we can be proud of. One that builds partnerships through the appreciation and respect of different cultures. And one that allows us to contribute to the socio-economic development of local communities and nations. Our respect for the land cuts across all boundaries. We ensure that nature is protected and conserved, while communities continue to enjoy this gift of life, socially and economically. As we recognize resources may be scarce in the future, we choose to reuse whatever we have today and find ways to harness energy to power up our activities. To serve the world more efficiently, we have pioneered many scientific breakthroughs via our global research and innovation centers. With a strong focus on creating better yields while improving cost, productivity, and efficiency, we constantly explore new ideas and technologies so that we can harness our own potential and continue to create better and superior products. As one of the largest palm oil originators, what we do provide for some of the world's most basic but essential needs in various industries, businesses, and services, as well as homes and families. In ensuring a greener future, we continue to grow, to innovate, while protecting many forms of life and their environments, maintaining the fragile balance between the needs of man and nature. We are Saham Darby Plantation. Assalamualaikum, hai semua. Kembali bersama dengan saya Sisi Iman untuk segmen Live Trivia. Tapi sebelum tu Sisi nak tanyalah, seronok tak tengok my cerita tadi? Mungkin kita selalu dengar nama PNB kan? Tapi bukan senang untuk dapat peluang di bawah mengenali PNB dengan lebih dekat dalam program sebegitu. Dan apa yang Sisi suka tentang rancangan my cerita ni, tadi kita tengok kan, penerangan tu sangat jelas. Orang kata terbaik lah. Jadi dapat banyak ilmu kita hari ini ya. Dan tadi kan semasa Sisi tengah break rehat-rehat, Sisi buka lah Sisi punya Instagram. Ada orang DM, Sisi live trivia tu sekali je ke hari ni? Takkanlah tak ada lagi? Kita bawakan lagi sekali lah live trivia, mestilah ada you all. Jadi Sisi nak tanya, adakah anda sudah sedia untuk diuji minda? Sekarang masa anda untuk bermain live trivia dalam segmen yang dibawakan kepada anda oleh MIDF. Dan hanya seorang bakal jadi pemenang hadiah utama, iaitu e-voucher Lazada bernilai RM300 dan 9 pemenang hadiah sagu hati yang akan menerima e-voucher Lazada bernilai RM150. Jadi, sudahkah anda bersedia?
Okey, seperti biasa. Sisi dengar. Bersedia. Okey, begini cara permainannya. Ada 10 soalan semuanya dan semua penonton dijemput untuk ambil bahagian. Dan Sisi akan tanya satu soalan dan pilihan jawapan akan dipaparkan di skrin anda. Anda hanya perlu typekan jawapan anda di bahagian komen dalam masa 60 saat sama dengan 1 minit dan jawab soalan anda dengan menaip 1, 2, 3 atau 4. Sekali lagi Sisi cakap kalau nak eja pun boleh tapi ikutlah strategi korang. Kalau nak cepat kan type 1, 2, 3, 4 tu kan lebih senang kan. Maksudnya nombornya lah. Dan sistem kami akan merekod jawapan tepat secara automatik dan akan dikemas kini di papan skor di mana semua boleh lihat skor masing-masing. Orang kata kalau dapat tengok skor tu lagi bersemangat nak jawab, betul tak? Dan pada akhir pusingan, mereka yang meneka soalan betul yang terbanyak dan terpantas akan menang. Terbanyak dan terpantas ya you all. Dan live trivia ini dibuka kepada semua warga negara Malaysia yang berusia 18 tahun dan ke atas kecuali kaki tangan pemodalan nasional berhad dan anak-anak syarikatnya dan tertakluk kepada terma dan syarat. Adik-adik yang bawah usia 18 tahun tu apa lagi? Panggillah kakak, abang yang tengah lepak-lepak kat rumah tu. Tolong jawab untuk korang. Jadi tak pun kan panggil ibu bapa korang ke apa ke semua pun boleh jawab sama-sama ataupun kan strategi kalau Sisi lah nak cepat tu adalah suruh abang dan kakak duduk sekali lepas tu suruh diorang Google cepat-cepat. Jadi dapatlah jawapan tu cepat sikit. Sisi sebenarnya tak sabar. Jadi anda semua kat rumah tu kena bersedia sebab sekejap sahaja lagi ya soalan akan muncul di skrin anda. Sisi kan untuk Minggu Saham Digital ni kan memang seronok lah kalau kita tengok rancangan-rancangan yang tadi dah disiarkan. Semuanya bagi Sisi memang sangat-sangat informatif. Lepas tu dan menyeronokkan. Selalunya kalau benda-benda yang berasaskan fakta ni kan, kalau kita tengok macam alah penatnya nak tunggu, alah apa ni banyaknya kan, nak faham susahnya. Tapi tadi kalau kita tengok sendiri semuanya memang sangat menarik dan dijelaskan dengan mudah sekali. Jadi seronok ya. Jadi kat rumah tu apa kata korang ajak kawan-kawan korang yang lain-lain tu, call lah diorang cakap kita ada Minggu Saham Digital ni, seronok tau bersama dengan kita semua. Okey, baiklah kita nak mulakan dengan soalan yang pertama. Okey, bilakah MIDF ditubuhkan? Pilihan jawapan yang pertama 30 Mac 1960. Yang kedua 1 Mac 1960. Yang ketiga 30 Mac 1970 dan akhir sekali 31 Ogos 1957. Wah, tarikh tu tarikh kemerdekaan tu. Terbagi tahu pula. Tapi anda semua kat rumah tu jangan lupa bila nak type jawapan tu tulis 1, 2, 3 atau 4. Kita tak perlukan jawapan A, B, C, D. Kita nak 1, 2, 3 dan 4. Kalau dalam bahasa Inggerisnya 1, 2, 3, 4, 5. 5 tak ada. Macam tu lah dia. Okay? 1, 2, 3 or 4. Okay? Alright, jawapan sedang dijana. Kita nak saksikan yang manakah satu jawapan yang tepat. Kita nantikan di skrin. MIDF ditubuhkan pada bila agak-agaknya tuan-tuan dan puan-puan? Firasat Sisi mengatakan bukan 4. Tapi kita tak tahulah kan. Mungkin masa kita merdeka tu MIDF dah ada. Kita pun tak pasti. Jadi kita kena saksikan. Itu dia. Jawapan yang betul adalah pilihan yang pertama 30 Mac 1960. Ya, okey. Kita nak ke soalan yang kedua. Okey, MIDF. Sebentar. Kita nak tunggu soalan muncul di skrin anda. Tapi soalan pertama ada lebih 330 orang yang jawab ya. Wah, ramai betul tu. Okey, MIDF ialah pertama,
Malaysia Industrial Development Finance Berhad. Yang kedua, Malaysian Industrial Development Fund Berhad. Dan yang ketiga, Jap, I nak dengar Wahyu I jap. Malayan Industry Development Fund Berhad. Dan yang keempat, Malaysian Industrial Development Finance Berhad. Yang mana agaknya, kita ada lebih kurang 10 saat sahaja. Cepat-cepat jawab. Apakah agaknya ya? Definisi MIDF. MIDF bermaksud pada ketika ini anda semua di rumah mesti tengah nervous tunggu jawapan. Kita nantikan ia sedang di jana. Sebentar saja lagi akan muncul di kaca laptop anda. Tak habis-habis isi dengan kaca laptop di skrin laptop anda lah. Okey, kita nantikan jawapannya. Seperti biasa, masih lagi ada masa ya untuk korang semua ajak kawan-kawan korang untuk join live trivia ni. Baiklah, jawapannya adalah yang keempat, Malaysian Industrial Development Finance Berhad. Jadi kita ucapkan terima kasih pula dah kenapa. Tahniah kepada anda semua yang jawab soalannya dengan tepat. Wow. Sekarang ni kita nak beralih ke soalan yang ketiga, iaitu berikut adalah nilai-nilai teras. Core values. Kan Sisi dah cakap, Sisi pantang sikit nampak perkataan bahasa Inggeris ni. Core values MIDF kecuali. Yang mana satu tu? Kita ada pilihan jawapan integrity, komitmen, statik dan juga kecemerlangan. Jangan lupa ya, gunakan 1, 2, 3, 4 sebagai jawapan. Kita pun tak perlukan anda untuk menaip semula perkataan untuk jawapan tu. Just tulis 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 sahaja. Okay? Kita ada lebih kurang 14 saat sahaja lagi untuk anda jawab soalan ini. Core values MIDF. Integrity, komitmen, statik atau kecemerlangan. Masa sudah pun tamat. Dan jawapannya adalah sedang di jana. Ya, IKSK. Yang satu ni ya. Yang kalau sekolah dulu kan. IKSK. Yang satu ni. Kita saksikan sebentar saja lagi. Kita akan beritahu anda jawapan yang mana satu yang betul. Okey, nilai-nilai teras masih lagi di jana. Ini agaknya tu dia. Ramai betul yang jawab. Kita kena tunggu tadi sekejap ya. Okey, jawapan yang tepat adalah nombor 3, iaitu statik. Jadi tanya kepada anda semua yang jawab dengan betul. Baiklah, kita nak ke soalan yang seterusnya. Soalan nombor 4. Cawangan MIDF terdapat di negeri-negeri berikut kecuali yang pertama, Pulau Pinang. Yang kedua, Sarawak. Yang ketiga, Kelantan. Yang keempat, Melaka. Orang Pinang hang jawab lah, tengok betul ke tak betul ke jawapan dia. Tu dia bak hang hak tu. Kita nak cubalah cakap utara Pulau Pinang kan. Tak pun Sarawak. Sarawak, kami sayang kita. Gitulah. Dan Kelantan mu abemu kalau tak dapat. Tak reti aku cakap Kelantan. Jadi apa bunyi dia kan? Okey, kita ada lebih kurang 5 saat. Cepat-cepat jawab. Kita tak sabar nak tengok apakah jawapan yang betul.
Okay. Oh, Melaka tadi Sisi tak sebut. Orang Melaka cakap macam mana? Melaka tak boleh sebut orang Melaka. Nanti kan bunyi dia lain dari dia kalau Sisi buat. Tampak. Okay. Kita nantikan jawapan masih lagi di jana. Pulau Pinang, Sarawak, Kelantan, Melaka. Abe Kelantan bawa jawab yang mana satu? Menyampah pula. Bukan korang je menyampah. Sisi dengar apa menyampah. Okey. Aduh. Okey, jawapannya adalah yang keempat iaitu Melaka. Oh, yang Sisi tak sebut tadi lah. Okey. Melaka, kota bersejarah ya. Okey, kita nak ke soalan yang seterusnya. Soalan yang kelima. Okey, kita nantikan sebentar. Dia muncul di skrin laptop anda. Ya, itu dia. Apakah klasifikasi portfolio pelaburan yang diuruskan oleh MIDF Amanah Aset Management Berhad? Yang pertama syariah sahaja, yang kedua syariah dan konvensional, yang ketiga konvensional sahaja dan yang keempat tradisional sahaja. Wah, nampak? Bila sebut tradisional tu, I macam tiba-tiba nak keluar Zapin lah. Ting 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 tak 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 tak. Gitulah. Okey, kita tengok. Yang mana agaknya jawapannya ya? Okey, ini boleh Google ni, dapat ni jawapan ni. Portfolio pelaburan yang diuruskan oleh MIDF Amanah Aset Management Berhad. Dan masa pun sudah tamat. Okey, kita lihat jawapannya apa agak-agaknya ya. Syariah sahaja, syariah dan konvensional. Konvensional sahaja ataupun tradisional sahaja. Agak mengelirukan untuk Sisi lah kan. Sebab Sisi tak dapat nak Google. Kalau tidak dah lama dah I jawab sama-sama dengan you all tak? Kita nantikan. Masih lagi di jana, agaknya memang ramai yang masukkan jawapan. Itu dia. Jawapan yang tepat adalah nombor 2. Syariah dan konvensional. Okey. Kita nak beralih ke soalan seterusnya iaitu soalan yang ke-6. Okey. Alright. Kita tunggu kejap ya. Itu dia. Namakan institusi pengajian tinggi yang disokong oleh MIDF melalui inisiatif tanggungjawab sosial korporatnya. Yang pertama, Universiti Teknologi Mara UiTM. Ini tempat I belajar ni. Yang kedua, Maktab Rendah Sains Mara MRSM. Yang ketiga, Universiti Islam Antarabangsa UIA dan Universiti Teknologi Malaysia UTM. Agak-agaknya yang mana satu? Institusi pengajian. Okey, kita ada dalam 19 saat ya untuk anda semua jawab. Ini soalan senang je ni. Senang je. Anda semua mesti dah boleh dapat jawapan dah. Universiti Teknologi Mara, Maktab Rendah Sains Mara, Universiti Islam Antarabangsa ataupun Universiti Teknologi Malaysia. Yang mana satu agak-agaknya. Okey, masa telah pun tamat. Kita nak saksikan jawapan yang mana yang betul. Okey. Okey. Kita tengok yang mana satu agaknya. UiTM. Sisi sebut UiTM banyak kali Okey. Kita lihat agaknya yang mana satu jawapan yang betul. Universiti. Itulah dia.
I awal-awal dah bagi jawapan. Jadi kalau yang tak nak ikut tadi, rugilah. Jawapannya Universiti Teknologi Mara UiTM. Baiklah, okay, kita nak ke soalan yang seterusnya. Yang ketujuh dah. Wah, dah 7 soalan dah sekejap je rasanya dah sampai ke soalan ketujuh. Okay. Alright, siapakah pengurusi MIDF sekarang? Yang pertama, Datuk Hamzah Bakar. Yang kedua, Tan Sri Datuk Mahmud Taib. Yang ketiga, Datuk Wira Azhar Abdul Hamid. Dan yang keempat, Tan Sri Abdul Rahman Mamat. Yang mana agaknya ya? Sebenarnya nama-nama yang disenaraikan tu Sisi tak pernah jumpa lagi. Tapi Sisi rasa mereka ni semuanya segak-segak, handsome. Nama pun Datuk Wira. Datuk Hamzah Bakar. Tan Sri Datuk Mahmud Taib. Tan Sri Abdul Rahman Mamat. Rahman Mamat. Mana agaknya ya? Jawapannya betul? Okey, masa sudah pun tamat untuk anda jawab. Sisi tak tahulah. Sisi rasa macam 1 minit tu lama juga untuk jawab kan. Tapi tak tahulah untuk anda semua 1 minit itu sempat ke tidak. Kita tunggu. Apakah agaknya jawapan dia? Okey, suspensnya ni. Keluar benda lain pula dekat skrin ni. Kita tunggu. Ya. Adakah akan jadi seperti tadi? Kita akan keep jawapan tu sebagai jawapan misteri. Okey. Kita nantikan soalan ketujuh tadi. Apakah jawapannya? Okey, Sisi nak ingatkanlah kepada anda semua, walaupun anda macam tengah menjawab soalan, tapi selepas anda jawab soalan ni, jangan lupa tinggalkan komen, boleh like page Minggu Saham Digital di di Facebook dan juga di YouTube. Tapi jawapan yang nombor 7 tadi, kita misteri. Adakah kita tidak akan memberitahu mereka? Wah. Agaknya sistem kita terkujat. Terkujat tu macam terkejut lah kan. Ramai yang masukkan jawapan. Jadi kita tengok. Adakah? Ada ke tidak? Sambil tu tak apalah, Sisi nak nyanyikan kepada anda semua. Kita tahu nanti akan ada rancangan Pass the Mic kan? Dan antara salah seorang artis yang akan perform Dayano Faiza. Kalau tadi Sisi ada nyanyi sedikit lagu Hil Husaini, sekarang Sisi nak nyanyi lagu Dayano Faiza. Akak asyik apabila bersama. Macam tu lah. Jangan jahat korang cakap tak sama. Sama lah kita dengan Dayang Nofaiza, sepupu di sebelah adiknya dan anaknya dan neneknya. Tak adalah. Okey, Sisi gurau-gurau je. Tapi nanti akan ada rancangan Pass the Mic. Itu yang Sisi rasa tak sabarlah, sebab rakan-rakan Sisi pun akan ramai yang perform untuk rancangan tersebut, untuk show tersebut kan. Lepas tu kita tengoklah pentas kita hari ni pun orang kata vogue ya. So bayangkan, memang akan jadi sangat-sangat menarik. Okeylah, kita nak beralih ke soalan yang ke-8, iaitu apakah peranan MIDF sempena PNB MSD 2020? Ini sebenarnya kan pagi-pagi tadi Sisi dah sebut dah. Ya, kita tengok ya. Yang soalan okey, jawapannya yang mana satu agaknya? Okey, jawapannya adalah rakan utama. Alright, okey. Rakan utama ya, bukan rakan premier, rakan penganjur. Okey, sekarang ni kita akan beralih ke soalan nombor 9 ya. Okey, kita nantikan. Okey. Wahyu Sisi dah jawab dah. Soalan yang ke-9. Okey, MIDF merupakan salah satu agensi kementerian di bawah. Yang pertama, Kementerian Kewangan Malaysia.
Yang kedua, Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri. Yang ketiga, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Malaysia. Dan yang keempat, Kementerian Pembangunan Luar Bandar Malaysia. Yang mana agak-agaknya? Kewangan, Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Malaysia, Pembangunan Luar Bandar Malaysia, ataupun Perdagangan Antarabangsa dan Industri. Tengok, Sisi baca-baca je, masa dah habis. Nampak? Jangan leka. Bila baca tu terus jawab tau. Janganlah terdenung ke Sisi. Malulah kita. Okey, kita tengok jawapan yang mana satu yang betul. Jawapan sedang dijana. Masih dijana. Yang mana agak-agaknya? 1, 2, 3 or 4. 4, 3, 2, or 1. Okey. Kita saksikan. Masih lagi belum Agaknya diorang ni nak minta Sisi nyanyi lagi. Tadi ada jadi Dayana Faiza, ada jadi nampak? Itu maksudnya dia tak nak kita nyanyi lah. Terus keluar jawapan. Okey, jawapan dia ada yang kedua. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri. Baiklah. Okey, kita nak beralih ke soalan yang terakhir. Cepat betul lah masa berlalu. Ada tak 100 lagi soalan? Sabarlah, tadi diorang lagi macam-macam. Okey, soalan yang ke-10. Bilakah MIDF melancarkan identiti korporat baru? Pilihan jawapan yang pertama 2017, yang kedua 2019, yang ketiga 2007 dan juga yang keempat 2008. Tarikh Sisi tengok 2007 tu merupakan tarikh Sisi ambil UPSR. Alamak, kantoi lah dah tua sikit kan. Sepatutnya I cakap I ambil UPSR 2019 tahun lepas. Tapi macam tak logik sangat. Betul, sebenarnya Sisi ambil UPSR pada tahun 2007. Kita ada 19 saat, lebih kurang 19 saat lagi. Dan 2017 ni Sisi... Sebenarnya Sisi tak boleh tengok lah tahun 2017 ni. Boleh tengok je teringat seseorang. Itulah tarikh Sisi putus dengan kekasih. Bukan tarikh lah. Tahun Sisi putus dengan Sisinya kekasih dulu. Tak tahulah apa jadi dengan dia sekarang, you all. I harap dia tak jumpa siapa-siapa lagi supaya boleh orang kata reconnect dengan dia. Tiba-tiba cerita pasal I'm the ex pula. Tak boleh lah macam tu kan. Okay, kita tengok jawapan dia yang mana satu. 2017, 2019, 2007 ataupun 2008. Mari kita saksikan. Nervous ke tu? Sabarlah, sikit lagi keluarlah jawapan dia. Alright, kita nantikan. Masih lagi di jana. Okay, jawapannya adalah tahun Sisi ambil UPSR 2007. Nampak? I dah bagi dah clue. Selalu apa yang Sisi sebutkan tu, apa yang Sisi borak panjang-panjang tu, itulah jawapan dia. Lepas ni kan, kalau tak betul, Sisi pula dipersalahkan. Tapi itu dia. Jadi kita nak ucapkanlah tahniah kepada pemenang-pemenang kita di skrin. Wah, bestnya ni semua dapat e-voucher Lazada. Wah, tepuk tangan sikit. Wah, kat rumah Sisi nak ucapkan memang anda ni semua hebat lah. Dan wakil kami akan DM anda sekejap sahaja lagi. Jadi cek-ceklah DM tu, okey? Dan Sisi nak ucapkan terima kasih kepada semua kerana kekal bersama dengan saya Sisi Iman sepanjang hari ini. Tapi jangan ke mana-mana sebab anda semua kena ikuti program-program menarik Minggu Saham Digital seterusnya bersama teman saya. Dia ni orang yang sangat kacak bergaya ya. Kita tengok penampilan dia sebentar lagi. Boleh memikat hati anda ke tidak? Bersama dengan Jiggy selepas ini. Dan seterusnya pula bersedia untuk berhibur bersama Alif Farhan dan juga Fiza Omar dalam rancangan seperti Masak Macam Mak. Signing off. Bye-bye. Kita jumpa nanti.
saya Muhammad Hakim bin Ramli. So saya adalah pengurus projek di asas bina Enterprise yang Berhad. So syarikat ini telah beroperasi selama 10 tahun. So dalam bidang pembinaan. Buat masa ini, syarikat ini iaitu asas bina Enterprise yang Berhad, so telah dan sedang memiliki bilangan pekerja seramai 60 orang lah. 60 orang pekerja. Yang mana kita bekerja di lebih kurang 4 lokasi. Iaitu di projek di Teluk Muruh, di Lumut Port, di Kampung Baru dan di Teluk Senangir lah. Yang mana merangkumi berbagai-bagai bidang. So untuk menjalankan kerja-kerja yang telah kita pilih ini, so pada masa kini kita mempunyai sebanyak 20 machinery lah. Yang mana 4 daripadanya adalah Caterpillar. Bekerja sebagai operator shower lah. Pengalaman kendalikan jentera berat ni hampir dekat 2 tahun lah. Mengenai shower Caterpillar ni memang amat puas hati lah sebab dari segi safety semua, handling dia okey. Lepas tu dia punya inilah keselesaan dia semua okey lah buat baru ni. Kalau dari segi maintenance, untuk maintenance dia senang lah, tak ada susah mana. Semua perlu grease, tiap-tiap hari grease, itu je lah. Kita juga bercadang dan telah membeli wheel loader jenis 950G lah. Kenapa? Kerana kita dapati 950 ni lebih kecil, compact dan maknanya dia sesuai untuk pergerakan di tempat kita bekerja lah. Kenapa kita pilih mesin Caterpillar? Caterpillar mesin ni kerana ia adalah bila kita compare dengan orang kata kompetitor yang lain, kita dapati dia lebih bagus, dia lebih efisien dan lebih low maintenance lah. Yang maknanya benda ni memberikan profit kepada syarikat kami. .950 ni memang terbaik lah, GC memang terbaik lah. MIDF is Malaysia's premier development finance institution and has played an important role in accelerating the development and modernization of the nation's manufacturing and services industries by providing financial assistance and advisory services for local-based small and medium enterprises, SMEs. Over the years, MIDF has evolved into a diversified financial services provider in 3 core areas: development finance, investment banking, and asset management. As a development financial institution, MIDF has a variety of Sharia-compliant soft loan schemes for local businesses in the manufacturing and services sector with fixed profit rates as low as 4% per annum for SMEs and as low as 2% per annum for export of services by local companies. These soft loan schemes are free from any base financing rate movements and also offer high margin of financing, up to 100%. Digitization and its manifestation in business processes, particularly in the manufacturing and services industry, known as Industry 4.0, are causing a significant technical transformation. Industry 4.0 refers to the digital transformation of production or manufacturing-based industries driven by connected technologies. It is a new phase in the Industrial Revolution that focuses heavily on interconnectivity, automation, machine learning, and real-time data.
MIDF provides access to financing, enabling businesses to embrace Industry 4.0 by automating and modernizing their business processes, as well as expanding them to higher value-added activities. This will ultimately improve their productivity and efficiency in service delivery. MIDF also supports the local service providers to expand services into global markets. To be eligible for any of the soft loans offered, your business must comply with the terms and conditions set under MIDF's financing schemes. We are involved in manufacturing of parts and components for electrical appliances. Our customers are mainly multinational companies. I'm running the business together with my siblings. It is a family business. MIDF have been with us for more than 20 years. I'm very thankful to MIDF for helping our company to grow by extending us soft loan to purchase machinery and equipment. With MIDF assistance, we have been able to automate and modernize our processes as well as upgrading our production capacities and capabilities. MIDF have a very attractive soft loan scheme with competitive rates to assist businesses, especially the SMEs, to upgrade and improve business performances. Thank you MIDF. Greater is one of the world leading automation solution provider in the area of factory automation. We are dedicated to be a market leader in factory automation by deliver cutting-edge automation solution. MIDF play a significant role in our initial years, especially in providing low interest rate loan for the machinery and the building, which is the really help SMI like Greater to grow into where we are today. One of the attractiveness at MIDF is that the organization providing flexible in loan processing with less digital and conditions. This actually enhance our business development. It is time to be ahead of your competitors. Get in touch with MIDF now to upgrade and automate your business processes. Visit midf.com.my and submit your inquiry via email and find out how MIDF can be your true business partner. You may also call our toll-free hotline 1-300-88-6433 and speak with our experienced and friendly business consultants.
Assalamualaikum. Tuan-tuan sedang mencari peluang kerja yang menarik? Sertai kami di Takaful Ikhlas sebagai perunding takaful. Sebagai perunding di Takaful Ikhlas, anda berpeluang untuk mengukir kejayaan bersama kami. Apa lagi tuan-tuan? Jangan berlengang. Jom sertai Takaful Ikhlas. And be your own boss. Assalamualaikum. Tuan-tuan sedang mencari peluang kerja yang menarik? Sertai kami di Takaful Ikhlas sebagai perunding takaful. Sebagai perunding di Takaful Ikhlas, anda berpeluang untuk mengukir kejayaan bersama kami. Apa lagi tuan-tuan? Jangan berlengang. Jom sertai Takaful Ikhlas. And be your own boss. Stella 8000 0W20 makes cold start easy and instant oil flow throughout the engine. Specially formulated, unique antioxidant additives controls oil thickening at high operating temperatures and conditions. Guard against imminent severe wear. Advanced detergent system disperses contaminants in the oil to prevent sludge and varnish deposits for cleaner engine performance. The new knockguard technology protects your engine against low-speed pre-ignition known as LSPI that occurs in today's smaller and powerful engines, especially turbocharged gasoline direct injection engines known as TGDI.
In a normal combustion, spark-triggered ignition is designed to propel with the pistons forward, creating pressure to support pistons' downward push. LSPI is an abnormal combustion event resulting in catastrophic engine damage when the air and fuel mixture ignites before the spark plug fires, resulting in extreme pressure and engine failure. Grand Knob Guard is formulated with advanced additive technology, giving you the ultimate protection and peace of mind for your journey. Move further, last longer with the new Grand Stella 8000 0W20 APISN Plus engine oil. Assalamualaikum. Tuan-tuan sedang mencari peluang kerja yang menarik? Sertai kami di Takaful Ikhlas sebagai perunding takaful. Sebagai perunding di Takaful Ikhlas, anda berpeluang untuk mengukir kejayaan bersama kami. Apa lagi tuan-tuan? Jangan berlengah. Jom sertai Takaful Ikhlas. And be your own boss.
At Saham Darby Property, we are committed to developing townships that inspire and connect, where people and nature can thrive together in harmony for generations to come. This is what sustainability means to us. Guided by our vision to be a leader in building sustainable communities, we take pride in knowing that we build with the relationship between people, prosperity, and planet in mind. Embracing the United Nations Sustainable Development Goals, we have established our very own Saham Darby Property 2030 Sustainability Goals. We measure our performance by delivering the targets of these goals to benefit our stakeholders. We have acquired numerous industry awards for our sustainability efforts. These recognitions have spurred us further in our sustainability journey to set new benchmarks with notable sustainable initiatives. Our other initiatives include the long-term biodiversity efforts to plant endangered, rare, and threatened tree species. Another key project involves replanting an urban rainforest within the 300-acre Central Park in the city of Elmina. This comprises the Elmina Rainforest Knowledge Center and Living Collection Nursery that are managed by the Tropical Rainforest Conservation and Research Center, a specialist NGO with a strong track record in rainforest rehabilitation. The profits from the tree nursery will be channeled towards various education programs at the Elmina Rainforest Knowledge Center. We have partnered with international organizations such as UNICEF, with which we are building an inclusive playground in the city of Elmina. The playground will be launched in 2020, along with a toolkit for the design and construction of inclusive developments. Also at City of Elmina is the Elmina Valley Urban Farm, with over 100 allotments for residents to grow their own fresh organic produce. At Bandar Bukit Raja Klang, we pioneered a community recycling project with the social enterprise BGBG initiative. This long-term program involved 3,600 households and counting. To date, they have recycled 35.1 tons of recyclables. Saham Darby Property has always been a proponent of sustainable developments. The COVID-19 pandemic impacted the whole world, resulting in a new normal. Together with our philanthropic arm Yayasan Saham Darby, we have collectively contributed more than 5.2 million ringgit to COVID-19 related humanitarian efforts to date. Of that sum, about 1.2 million ringgit was contributed to various COVID-19 related initiatives to assist the frontliners and community at large. Sustainability comes in many forms and sizes. Our long-running volunteers program has recorded 37 initiatives since 2018, engaging 573 volunteers and contributing 2,332 volunteer hours. Our ongoing collaboration with Yayasan Saham Darby's Huduran Kasih recorded 12 initiatives, engaging 246 volunteers and contributing 1,768 volunteer hours. And we are just getting started. Here are our other initiatives. Drop Everything and Enroll program, Children Learn English and Speaking Skills program, Great Minds campaign in collaboration with Yayasan Saham Darby, Taman Bukit Subang B40 Melati Community Chili Farm, Disaster Relief Aid to Schools, Saham Darby Property Volunteers Program Wisuri Inspirasi, Run with Autism in collaboration with Yayasan Saham Darby and National Autism Society of Malaysia Klang, Yayasan Saham Darby Kasih and Yayasan Sinar Harapan in collaboration with Saham Darby Property Berhad Back to School program for underprivileged students. With our CSR contributions, we aim to help create a more sustainable society. All in all, we have conducted 51 CSR initiatives, supported over 47 organizations through donations, saved over 1,000 kilograms of leftover food, upgraded schools for over 2,500 students. We also organized various activities to promote special causes. As the first and only Malaysian property developer with Dow Jones Sustainability Index accreditation and Carbon Disclosure Project rating, we aim to finance more sustainability through Sustainability Sukuk, another first by a Malaysian property developer. At Saham Darby Property, our sustainability efforts are focused on people, planet, and prosperity. We are cognizant of the bigger role we play and are committed to enhancing the lives of communities through sustainable developments while positively impacting the environment. Assalamualaikum. Tuan-tuan sedang mencari peluang kerja yang menarik?
Sertai kami di Takaful Ikhlas sebagai perunding takaful. Sebagai perunding di Takaful Ikhlas, anda berpeluang untuk mengukir kejayaan bersama kami. Apa lagi tuan-tuan? Jangan berlengah. Jom sertai Takaful Ikhlas. And be your own boss. Nak tahu rahsia perkahwinan bagi mak dan abah? Mak kamu ni bijak dalam hal-hal pengurusan kewangan. Sejak jumpa dengan mak kamu, barulah abah mampu membeli rumah yang pertama. Membiayai pendidikan anak-anak, membiayai majlis perkahwinan anak-anak. Alhamdulillah, abah bersyukur dapat bertemu dengan mak kamu ni. Dia fleksibel, dia stretchable dan dia memberi pulangan yang lebih menarik. Abah ni cakap pasal mak ke? Taklah, gimmick je tu. Abah kamu maksudkan pembiayaan ASB Maybank. Pembiayaan ASB Maybank memberikan kelebihan pembayaran yang fleksibel. Ansuran bulanan serendah RM389 dengan jumlah pembiayaan sebanyak RM70,000 untuk tempoh pembayaran sepanjang 30 tahun. Dengan purata pulangan tahunan sebanyak 6%, jumlah dividen terkumpul yang boleh diperolehi adalah sebanyak RM55,359. Modal pelaburan ASB anda akan berkembang dari tahun ke tahun jika anda tidak mengeluarkan dividen yang diterima. Lebih banyak modal pelaburan, lebih tinggi pulangannya. Abah nak pesan, mulalah melabur dengan pembiayaan ASB Maybank. Dapat beli rumah, dapat hantar anak belajar tinggi-tinggi dan macam-macam lagi. Ada telefon canggih ni lagi senang. Mari abah tunjukkan. Nasib baik kita melabur dengan pembiayaan ASB Maybank ya bang. Senang semuanya.
you up from the dreams you left behind. Your rain was falling down in pieces on the ground. You tried to pick it up, but no matter how you try, you know it's going down. You know you're losing ground. Just hold my hand, never ever let me go. You know I'll stand by your side forevermore. Never ever let me go. Pembangunan lestari merupakan pembangunan yang memenuhi keperluan masa kini tanpa menjejaskan peluang generasi muda untuk membina masa hadapan sendiri. Di UMW, strategi kelestarian kami berteraskan pembangunan kelestarian menerusi kecemerlangan. Strategi kelestarian kami berasaskan 4 teras penting, iaitu menerapkan budaya inovatif dan berprestasi tinggi, mempraktikkan tenaga kerja dinamik, pemeliharaan alam sekitar dan mendidik komuniti dan masyarakat. Mari mendalami makna setiap teras. Budaya inovatif dan berprestasi tinggi. Kami percaya bahawa menerapkan corak pemikiran berprestasi tinggi adalah kunci dalam memelihara masa hadapan dari segi membina produk yang berkualiti dan dipercayai serta menitik beratkan keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Tenaga kerja dinamik. Kami memupuk persekitaran pekerjaan yang menggalakkan interaksi di seluruh organisasi. Kami menggalakkan kepelbagaian dalam usaha membentuk organisasi yang lebih baik. Pemeliharaan alam sekitar. Kami memantau penggunaan tenaga dalam operasi kami. Kami menggalakkan penggunaan sumber yang boleh diperbarui dan bahan yang boleh dikitar semula. Kami sentiasa komited dalam mengurangkan pembebasan sisa dan mempromosikan penjimatan air secara berterusan. Mendidik komuniti dan masyarakat. Kami menganjurkan pelbagai inisiatif bersama komuniti untuk membantu meningkatkan taraf kehidupan harian mereka. Kami fokus kepada menjana nilai terbaik buat pemegang taruh kami menerusi aktiviti seperti kesukarelawan dan sumbang amal. Matlamat kelestarian kami ialah supaya UMW kukuh dari segi kewangan, diperkukuhkan dengan perniagaan yang mampan, disemai dengan budaya berprestasi tinggi yang menjana inovasi, prihatin dan bertanggungjawab akan impak syarikat kepada masyarakat dan persekitaran. Pembangunan lestari menerusi kecemerlangan. Saya Wan Farhana. Syarikat saya telah menjalankan perniagaan menguruskan permit pekerja asing hampir 10 tahun lamanya. Sejak 6 bulan lepas, saya telah merancang untuk mengembangkan perniagaan saya, namun idea ini agak sukar untuk direalisasikan tanpa bantuan keuangan. Pada masa yang sama, saya mendapat tahu Maybank telah melancarkan permohonan pinjaman secara online.
Oleh kerana itulah, saya memohon Maybank SME Digital Financing atau dikenali sebagai pembiayaan digital SME Maybank. Sistem permohonan melalui Maybank To You ini sangat pantas dan cekap. Ianya sangat mesra pelanggan kerana tiada dokumen diperlukan dan semuanya menjadi mudah untuk saya. Yang membuatkan saya lebih kagum, semuanya diuruskan dengan begitu pantas. Di mana saja, dengan hanya menggunakan pelayar web dari telefon bimbit. Maybank SME Digital Financing menjimatkan masa saya dan membolehkan saya untuk lebih fokus dalam merancang strategi untuk perniagaan saya. Nak tahu rahsia perkahwinan bagi mak dan abah? Mak kamu ni bijak dalam hal-hal pengurusan kewangan. Sejak jumpa dengan mak kamu, barulah abah mampu membeli rumah yang pertama. Membiayai pendidikan anak-anak, membiayai majlis perkahwinan anak-anak. Alhamdulillah, abah bersyukur dapat bertemu dengan mak kamu ni. Dia fleksibel, dia stretchable dan dia memberi pulangan yang lebih menarik. Abah ni cakap pasal mak ke? Taklah, gimmick je tu. Abah kamu maksudkan pembiayaan ASB Maybank. Pembiayaan ASB Maybank memberikan kelebihan pembayaran yang fleksibel. Ansuran bulanan serendah RM389 dengan jumlah pembiayaan sebanyak RM70,000 untuk tempoh pembayaran sepanjang 30 tahun. Dengan purata pulangan tahunan sebanyak 6%, jumlah dividen terkumpul yang boleh diperolehi adalah sebanyak RM55,359. Modal pelaburan ASB anda akan berkembang dari tahun ke tahun jika anda tidak mengeluarkan dividen yang diterima. Lebih banyak modal pelaburan, lebih tinggi pulangannya. Abah nak pesan, mulalah melabur dengan pembiayaan ASB Maybank. Dapat beli rumah, dapat hantar anak belajar tinggi-tinggi dan macam-macam lagi. Ada telefon canggih ni lagi senang. Mari abah tunjukkan. Nasib baik kita melabur dengan pembiayaan ASB Maybank ya bang. Senang semuanya. Hello, Assalamualaikum. Apa khabar semua penonton-penonton Minggu Saham Digital bersama saya Alif Farhan sebagai host anda. Okey guys, sekarang ni Alif faham tengah musim PKPB, jadi mungkin ada sedikit larangan sekatan daripada nak keluar rumah. Tapi yang penting sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan yang sedang menonton ni, kita kena jaga SOP kita lah. Sambil-sambil tu layanlah rancangan Masak Macam Mak dengan Minyak Masak Alif bersama saya lah. Tapi bukan saya owner minyak masak, tapi Minyak Masak Alif. Dalam episod pertama guys, Masak Macam Mak ni kita ada tetamu selebriti yang akan kongsi resepi kegemaran air tangan mak dia. Tapi tengoklah nanti jadi ke hidup. Itu yang penting lah. Okey guys, kalau dah ready, jom kita pakat-pakatlah sediakan perut masing-masing untuk episod pertama Masak Macam Mak yang dibawakan oleh rakan penaja kami iaitu Minyak Masak Alif. Alright, sekarang mesti semua penonton-penonton di rumah tertanyalah, siapakah tetamu episod pertama kita ni? Yelah kan, Masak Macam Mak ni mungkin baru lagi. Kita sebenarnya nak jemputlah pelakon-pelakon popular yang tengah trending. Kalau korang nak tahu tu, tetamu kita yang pertama ni, dia adalah pelakon drama popular Adila Sofia dan juga pengantin Satu Malam. Dan juga dia ni sebenarnya, kalau kita nak cerita ni, dia bekas hero remaja guys. Tapi dia bukan juara, dia nombor 2. Dan dia juga pernah wakili bola sepak Malaysia bawah 16 tahun. Dan yang paling bestnya, dia pernah wakil Perlis dan dia pernah menang Piala Malaysia walaupun menjadi simpanan. Yang tu fun fact. Ada lagi satu fun fact lagi. Dia juga pernah share boxer bersama Kamal Adli. Betul ke tidak itu? Jomlah kita tanya. Kita jemput Fizo Omar.
macam-macam benda kau share. Oi. Bang, minta maaf dulu. Dahsyat. Tak, yang betul ke gosip bertebaran masa remaja tu? Ya, Kongsi biasalah boxer. sebagai kawan itu boxer tu melampau tu. Kau baca kat mana ni? Kau baca kat mana? Adalah sebab kita kalau kita throwback dulu kan, saya buat background check abang kan. Kita tengok dulu share baju. Yelah zaman-zaman susah nak pergi audition dari remaja tu. Ceritanya kita main bola, dia pun gila bola, saya gila bola. So share seluar bola tu biasalah, tapi tak ada sampai boxer. Kau ni pun. Faham lah kan, bila duduk serumah bersama member ni kan, kita orang kata kau punya, aku punya lah. Zaman-zaman bujang lah. Yes. Cerita pasal bujang ni bang. Sekarang ni pun masih bujang ni. Masih bujang, kembali bujang. Kembali bujang lah. Tapi hashtag biar single janji pandai masak. Itu tag lah Bizoma sekarang. Biar single janji pandai masak. Yes, sekarang ni macam biasalah. Sebab saya ni sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, saya tak pandai masak bang. Serius Last saya masuk dapur ni, dapur terbakar bang. Serius, saya tak serius. Oh, kau duduk sebelah jap. Takut pula aku jangan macam tu. Tak, sebab saya ni bila masak macam mak ni, saya nak belajar kira resepi masakan abang. Sebab saya tengok abang kuat masak tom yum apa semua kan. Agak-agak menu untuk hari ni apa dia punya? Menu untuk hari ni sangat rare sebab saya tak pernah share kat mana-mana. Tak pernah share kat mana-mana. Saya buat siakap laprik. Kau pernah dengar tak siakap laprik? Laprik? Saya rasa abang pernah share tu. Itu dengan Azazmi rasa. Kau ni pun tak adalah kita tengok kan. Masak pick up line dengan Azazmi. Masak itu untuk YouTube. Ini eksklusif sebenarnya Minggu Saham Digital ni saya bagi satu resipi rare. Resipi ni berasal daripada, kalau Thailand tu belah-belah utara dia sikit. Naratiwat lah tu. Mana ada belah-belah Chiang Mai, Chiang Rai sana. Sebab saya belajar masakan. Saya tak terror memasak. Cuma saya suka memasak dan saya suka pergi belajar ambil kelas masakan kat Thailand sebab mak saya orang Thailand. So banyaklah belajar masak. Tapi menu ni sebenarnya saya belajar daripada mak saya. So kiranya ini adalah menu yang tak pernah di-reveal lagi dekat Instagram abang, kat YouTube ke apa semua. Special. Kita reveal kat sini dulu. Actually menu ni pernah ada dekat restoran saya sebelum ni. This is one of the best orang kata best seller lah. Sebab saya pernah pergi restoran Fizomawa dulu dekat Bangi dulu. Tapi yelah kita tahu dengan PKP dengan berehat sebentar. Abang takkan tak nak buka restoran lagi ke apa. Ramai nak rasa air tangan Bizoma ni. Tapi sebelum kita buka restoran, korang rindu masakan saya belanja resipi ni, korang buat sini kat rumah, kena tengok sampai habis program ni. Confirm lah ni. Tak, yang istimewanya sebenarnya bang, kita ni sebelum kita prep masak ni, kita sebenarnya dah title masak macam mak, kita juga ada tetamu istimewa sebenarnya. Tapi dia tak boleh datang hari ni. Dia tak boleh datang. Kalau kau nak tahu, kita jemput juga mak kepada Bizoma, iaitu Puan Hasnah binti Jidin. Dia ada dekat rumah, dia tak boleh datang hari ni. Dia tak boleh datang lah. Yelah kalau datang nanti kena sibuk bang. Kena sibuk kan. Bahaya. Kelantan tu jauh. Dan sama sekarang ni mak ada kat KL. KL. Cuma sekarang ni kan, bila nak cuba elakkan lah kalau nak keluar, kecuali terpaksa. Semalam bawa mak keluar juga pergi check up kat hospital lah. Kalau tak ada benda yang penting, duduk rumah. So kita buat program pun kita boleh buktikan. Tahniah kepada pihak penganjur kerana berjaya buktikan program yang meriah kita boleh buat secara online. Itulah dia macam kita cakap tadi, kita nak jemput Puan Hasnah binti Jidin. Panggil mak macam mana bang? Mami ke mama ke? Darling. Yelah sejak bujang ni kan, dulu darling kat orang lain, sekarang kat mak pun jadi lah. Itulah sebab mak syurga kita kan. Assalamualaikum mak. Ada dah. Ada dah. Assalamualaikum. Cantiknya mak aku. Mak tengok kamera sikit mak. Mak tengok atas mak. Mami pandang kamera mami. Mak kena tengok atas sikit. Tengok kamera. Situ. Bukan atas link. Situ. Situ kamera dia. Kenyit mata sikit mak. Buat muah sikit. Aku dah malu. Dia sekarang. Okey, mami sihat mami? Mama panggil mak. Mak sihat mak? Sihat alhamdulillah. Mami tu yang lain. Mami tu yang lain. Okey, sihat. Ma macam mana ma ni tengok anak ma ni sejak bujang ni makin rajin pula dia masak ni. Biasalah. Masa dulu pun memang suka masak lah si Fizo ni. Tengok. Fizo mak
rumah dia lah yang masak. Tu skrip aku dah tulis tau sebelum keluar tadi. Dia yang masak, mak yang tukang kemas. Tak apalah, kita orang kata betul. anak masak, mak kemas, masing-masing lah. Ni nak cari lelaki perfect. Dah masak, tolonglah kemas. Okey, saya rasa kepada penonton di rumah, kita sekarang sedang berhubung dengan Puan Hasna dari rumah dia sebab kita nak amalkan kawalan SOP lah. Betul. Sebab kita sekarang berada di studio untuk keselamatan semua masa tengah COVID ni kan. Dan penonton di rumah juga jangan lupa jaga kebersihan dan patuhi SOP bila keluar rumah, okey? Okey, sekarang ni kita minta Abang Bizo mungkin boleh start lah memasak kata ikan siakap. Okey, kita nak buat siakap laprik ni, Mak. Okey. Apa dah tak masak siakap laprik ni, Mak? Okey, baik. Okey, kita potong ikan ni dulu. Okey, Lip. Kau tahu tak sana. Tapi kita nak minyak kena betul-betul panas tau. Bang, kalau yang ni tak boleh pakai ni ikan ni. Apasal tak boleh makan? Tak pakai mas. Oh. Okey. Ma, okey, hari ni nak masak siakap laprik. Okey. Okey. Okey, dah lalang tu apa yang saya boleh tolong bang kat sini? Tuang minyak ke? Panaskan minyak. Okay. Minyak kita nak betul-betul panas. Okey guys. Macam Alif cakap tadi, penaja kita minyak masak Alif. Inilah dia kalau kita tengok. Ini dia sebenarnya bagus tau. Sebab kalau kita guna minyak masak ni, dia ada smoke point tinggi. Dia tak cepat hangit lah. Betul. Betul. Dan kalau tu kita boleh goreng banyak-banyak kali lah sebenarnya. Tidak nak bazir kan. Yes. Okey, saya sebenarnya nervous tau. Sebab saya cakap tadi, last saya masuk dapur, terbakar dapur. Sebab tu, mak saya ke bini saya ke memang tak kasi masuk dapur lah. Kau masuk untuk makan je lah. Yes. Tapi ni tak apa, kau jangan buka api lagi, kau tuang minyak je dulu. Tuang minyak pun tak boleh? Tak ada. Bukan. Menggigil sebenarnya ni. Berapa banyak ni? Banyak, kasih banyak. Sebab kita nak deep fry. Okey, ikan ni kita keluarkan dia punya isi dulu. Okey. Cukup ke tak ni minyak ni? Lagi. Ui, banyak rupanya. Susah rupanya nak masak ikan siakap laprik ni Tak susah sebenarnya. Kita nak deep fry, jadi minyak ni boleh pakai balik lepas tu. Betul. Sebab minyak masak Alif ni 3 kali 4 kali guna pun dia masih tak hangit juga. Nampak? Kalau kita baca dekat sini sehingga 3 kali gorengan guys. Rendah kolesterol, sumber asli vitamin E. Itu yang penting lah. Sebab sekarang kan kolesterol tinggi. Kalau banyak sangat kolesterol nanti boleh berpenyakit. Tapi guna minyak masak penaja Alif ni. Alright. Okay, so ikan ni. Okay. Kalau yang sedang tengok tu, kat rumah tu. Bang, saya pun kalau masuk dapur ni, saya selalu pakai ni tau, apron tau. Alamak, lupa aku nak pakai. Boleh. Manja sikit yang kau Lip. Kau tolong sarung kan? Okey, boleh. Nak pakai ikan ni. Ya Allah, terlupa kan? Itu mak aku dah gelak dah kat rumah. Biasalah, lelaki macam ni kan. Kita, sarung kan. Allah, sweetnya kau. Sebaik kau dah kahwin. Jangan. Okey. Betul ke tidak kau pakai ni? Betul. Okey, baik. Alright. Ma. Selalu sikit. Sebab apa? Pakai baju mahal. Ma. Kena. Ma tu. Ma makan dah kau? Makan dah. Makan ke apa? Ma masak ke apa hari ni? Masak apa yang ada kat rumah. Kau mau ada grab je? Rumah je. Kau mau ada grab je? Tak. Masak. Mana boleh ada grab. Lah ni Abang nak buat ikan siakap laprik ni. Ni kita belajar mana ni masa kali kan daripada belah-belah Chiang Mai tu. Tapi ni kita belajar kat Thailand, Laratiwat itu Mai. Okey, sebelum tu Fizo. Ya. Macam mana nak buka ni? Kau nak buka api kau tak pandai? Tak, selalu dia ada tu tau. Yang tembak kau tak payah pandai. Kau nak tutup api pandai tak? Tutup api pandai lah. Macam mana kau nak tutup? Nak padam api, kau panggil bomba. Panggil bomba. Okey dah. Okey guys, nampak tak? Minyak lagi sikit. Minta maaf ya, saya pun kali pertama juga ni dalam program memasak ni, tapi itulah tujuan dia. Masak macam mak ni, kita nak belajar resipi. Ini untuk kau. Oh, yang ni untuk saya. Kau makan tulang je. Saya makan tulang. Okey. Gang, isi dia, mana kamera nak tunjuk ni, isi dia mana? Keluarkan macam ni supaya bila kita goreng nanti, okey, tulang dia ni jangan buang. Ini sedap, kepala dia akan crunchy lebih. So, isi dia keluarkan sekeping-sekeping macam ni, lepas tu kita potong dice. Oi, tadi sebab saya pun dulu ada masuk kelas masak bang. Dulu dia ajar saya potong macam butterfly punya style. Pun boleh jugalah. Tapi kalau macam ni lagi sedap, nanti bila makan tu dia crunchy. Oi. Lepas tu nak buat ni, tak payah letak garam, tak payah letak gula, tak payah letak apa, goreng kosong je. Selalu kan orang guna tu apa-apa kerisik
krisik. Kau belajar kat mana ni? Goreng pakai krisik. Kau tengok mak aku pun gelak. Betul Mi. Kalau nak sedap orang selalu pakai krisik kelapa tu lah. Kau jangan buat lawak boleh tak goreng pakai krisik? Aku tak pernah buat lah. Yang tu masak rendang. Ya, itu rendang. Ni nak goreng letak krisik. Tak, itulah saya tanya kan bendanya. Tak, kadang-kadang jangan tunjuk sangat, cover sikit. Oh ya, okay. Tuan-tuan, itu adalah info yang salah. Tak biasa orang lelaki. Tapi lelaki. At least dia kenal krisik tu kira bagus lah. Nampak? Banyak orang lain tak kenal krisik tu apa. Ya, hantar kadang-kadang bini bagi list pergi ke supermarket ke, bawang merah pun tak kenal. Yang tahu merisik, masa tu nervous nak pergi merisik. Yang tu. Tapi aku tunggu orang merisik, aku tak ada sampai sekarang. Itulah dia bang, kalau cerita pasal hati ni kan aku berat dah jadi duda tua dah ni. Kan nak dara tua kan. Nanti tak ada calon ni ke untuk Vizo ni yang baru? Kau jangan tanya mak aku sebab aku tak prepare skrip untuk mak aku. Tak, itu yang sedapnya. Tujuan kita tanya mak dia. Skrip tu aku tak prepare untuk mak aku. Bukan apa, kalau kita tanya artis, jawapan artis. Kalau tanya mak dia confirm akan bagi jawapan jujur. Apa jawapan mak? Tanya balik. Aku tak tahu apa. Mak, kalau rasanya nak tengok tak mungkin pemaisuri baru ke yang ni ke untuk Vizo ni ada calon ke mak? Mak tak ada calon lagi. Tolonglah cari kat dia. Pandai mak aku jawab. I love you lah. Mak aku ni memang boleh cover line. Mak aku ni mak artis sangat. Tak. Mak, sekarang ni saya tengok Instagram dia, pick up line dia dengan Azmi apa semua. Mak tengoklah Azmi tu ada tak calon-calon. Yelah yang mungkin sesuai dengan Vizo ni lah. Kau dah kenapa dari tadi Azmi? Apa masalah kau ni? Sebab nanti wartawan-wartawan semua tengah tunggu ni. Apa masalah habis kau program sekarang ni? Diorang akan tanya punya gosip ni. Okey. Tu, minyak dah panas ke belum? Sekarang minyak belum panas lagi sebab dia tak, selalu kalau panas kan dia akan naik kan. Okey, macam mana nak tahu minyak panas? Satu soalan. Okey, selalu guys, yang pertama jangan simbah air ya. Okay. Kalau minyak panas jangan simbah air. Okay, yang kedua, sebab saya pernah buat terus berasap tu. Okey, yang kedua ni bila dia macam berkepuk-kepuk naik ke atas, betul ke mak? Okey. Yang ketiga? Yang ketiga tak tahu pula, ada step 3. Okay. Cara paling cepat kau tahu macam mana nak tahu minyak panas tak? Macam mana? Kau letak tangan, kau celup dalam ni. Bunyi aduh, panas lah tu. Yang tu memang panas lah. Itu bukan panas tangan dia, panas hati juga sebenarnya. Okey mak, selain rasa macam Vizo ni dia masak tom yum apa semua, antara masakan-masakan yang pernah masak dekat rumah apa mak? Banyak yang dia masak. Dia contoh? Memang pandai masak lah. Dia masak. Okey mak, tolong promote sikit mak. Kok ada siapa yang nak jadikan calon suami, promote sikit. Calon suami? Tak, nak jadikan aku calon suami. Oh, okey mak. Mak, tak ada ke tanya jiran-jiran sebelah ke? Ada ke anak dara ke yang... Kau ni macam desperate sangat. Aku tak laku sangat Tak ada. Sebab saya kesian tengok dia masak seorang je. Kau macam buat year end sale tau tak? Kita kan ni. Oh, betul ke mak ni dia masak ni? Kadang-kadang saya rasa macam dia proper je sebab banyakkan program masak ni kadang-kadang benda dah siap tau. Tapi ni kita dia masak. Tak tipu. Oh, dia memang betul masak lah dekat rumah. Tapi sebenarnya ni kan kita kena pakai cili yang cili padi tau, bau dia pedas. Tapi okeylah cili ni. Tapi macam Vizo kan asal daripada Kelantan kan? Apa kampung Lesing Selising. Selising. Yang belakang rumah tu banyak itik apa semua. Dahsyat kau tahu semua. Kita tahu, kita peminat Vizo mah. Saya dibesarkan kat kampung. Ayah saya dulu ada ladang, ada ladang limau nipis, bela kuda, bela itik. Saya orang kampung je sebenarnya Lip. Tapi mak saya orang Thailand. Mak saya berdarah Thailand, so that's why saya belajar masakan Thailand lah. Tapi boleh cakap Thailand ke? Put Thai dai ni no. Oi, kak kungkap. Ikan siakap. Inilah dia guys. Sebab itulah Vizo mah dia tapi masak. Tapi mak saya boleh cakap Thailand mah. Kecek sikit mah. Kecek sikit mah. Oh ya, sikit. Ma. Nak cakap apa? Ma raya anak ma handsome. Anak ma comel. Daripada tadi dia angkat bakul diri dia je. Tak apalah mah, sebut je lah mah. Okey. Lom Lom Lu cai ma kundi na. Bunyi macam hantu nak je. Itulah dia. Aduh, mami. Lu cai kundi na. Ni okey, tadi kita dah habis potong ikan, lepas tu kita potong bawang putih, cili. Okey. So next step dia nanti kita tuang masuk je. Kita buat kuah asing. Kuah dia simple je nak buat. Okay. Korang kat rumah tu tengok tak apa yang
borak-borak juga tapi tangan bergerak ni. Itu tuan-tuan dan puan-puan, sekarang ni mungkin sesiapa yang baru masuk dalam Facebook ataupun YouTube Minggu Saham Digital, Fizo Omar sekarang ni dia tengah masak mengikut resepi mak dia, iaitu ikan siakap laprik, bukan paprik. Biasa kita laprik. makan ke kedai-kedai paprik. Laprik tu saya tak faham tu, laprik tu. Kalau laprik bahasa Cia, gapa dia mah? Laprik ni sebenarnya. Gapa dia mah? Macam apa, siram laprik tu siram lada lah. Oh, laprik tu siram lada maksud dia mah? Lada ikan tu lah, laprik dia panggil. Laprik tu maksud dia siram lada mah? Lap tu macam jelah, laprik tu macam buat siram atas ikan gitulah laprik. Saya ingat game prik tau. Daripada F1 ke MotoGP ke. Kalau kat prik lain pula. Itulah ada kat prik. Okey. Sekarang ni minyak dah panas. Okey. Kita satu petua saya nak share. Kalau korang buat masakan nak goreng ikan, nak bagi ikan tu cantik, korang jangan bagi ada air kat ikan ni. So bagi dia kering macam ni. Lepas tu kita celup. Alright. Okey, kita angkat balik. Jangan tu lepas, bagi dia kembang dulu. Okey, sekarang ni kita tengah cari senduk ya. Ada senduk dalam. Ada okey. Ni mak aku tengah tengok ni. Kalau kat rumah dia dah bising dah, semua minyak terpercik dekat dia punya pinggang mangkuk. Betul. Okey. Dia aja kat situ. Okey, kau nak pakai senduk mana? Cuba teka kalau nak goreng ikan pakai senduk mana. Saya ada masalah dekat yang ni, saya tahu spatula. Kau tahu senduk tu apa? Senduk tu untuk senduk saya. Ini senduk, ini mangkuk. Itulah minta maaf ya itulah. Dia bukan apa. Dia bila kalau kita dah berkahwin ke apa, kita serahkan hal-hal rumah tangga kepada yang pakar lah. Itulah alasan lelaki yang common sangat. Tapi betul bang. Sebab saya dulu pernah macam abang juga hidup bujang kan. Terpaksa masak juga. Tapi itulah saya cakap. Masak memang terbakar lah dapur. Tapi Syira dia bergantung lah. Kalau orang pandai masak kan. Kalau bukan pandai, saya tak pandai sangat. Cuma saya minat masak. Minat masak. So tak nak kena explore lah. Ui, bau dia guys. Dari sini aroma dia tu. Pakai minyak masak Alif ni. Bukan dia setakat tak hangit je. Tapi dia punya aroma tu yang penting tu. Dia punya cantik kan. Bila satu lagi tip. Bila nak goreng ikan ni, minyak kena betul-betul panas. Kena betul-betul deep fried. Lepas tu bila celup cara tadi, keringkan air, kau tak dia percik tau. So ni dia boleh sembang-sembang lah dekat sini. Faham. Tapi lagi satu bang. Contoh. Kenapa itu biasa. Itu biasa. Okey. Dia pun pandai melawak juga perempuan ni. Itulah orang suruh datang pakai lengan panjang, dia pakai lengan pendek. Okey, baik aku tak pakai PPE pun dah okey tadi. Jangan. Nanti susah nak bernafas nanti. Okey, sekarang ni saya yang masalah sekarang laki macam saya cakap tadi, di supermarket kadang-kadang tak kenal ikan. Betul. So ikan yang paling sesuai untuk menu ni agaknya ikan jenis macam ni, memang ikan siakap ke atau kenahak ke? Siakap, selalu buat dengan siakap lah. Buat dengan siakap, dan kalau nak sedap ikan kerapu. Sebab ikan kerapu tu dia punya sisik kecil-kecil tu yang buatkan dia punya yang belah depan dia tu kan. Yes, dia punya garing. Betul. Crispy. Ya tak Ma? Betul ke Ma? Ya. Ikan bawal pun boleh. Betul, ikan bawal pun boleh. Ikan bawal. Tapi Ma dekat rumah kena start guna ni minyak masak Alif ni sebab senang. Ya memang. Memang guna minyak masak Alif. Kalau tak ada saya pergi hantar sekarang ni, saya pergi COD sekarang. Abang masak dulu Alif, pergi hantar minyak masak Alif. Jangan risau, nanti kita akan supply. Minyak masak Alif ni memang bagus aroma dia naik. Serius ikan pun dia goreng cantik lah. Ya betul. Goreng cantik. Okey Ma, selain daripada ikan ni, mungkin menu-menu ni betul ke setakat ni Fizo masak ni? Ikut step dia lah, betul. Kalau ikut Mama lah. Okey. Okey Ma? Ya. Ma tak dengar tu. Ma dengar tak Ma? Dengar. Yeah. Dia mungkin talian putus-putus ke apa ke kan? Tapi tak apa. Okey, sekarang ni jangan risau Ma, makanan ni lepas habis dia masak apa semua, kita akan hantar, make sure Fizo akan save sikit untuk Mama lah. Oh alamak, terputus pula. Okey. Terputus. Okey, baik ni. Sekarang ni soalan dia macam mana nak on api ni? Okey. Dia ada, sebab ni elektronik. Macam tadi dia manual. Dia tekan power. Okey, tekan power. Kau cuba on kan. Okey. Okey, ada sudu kecil tak? Ada sini. Okey. Kau dah on ke belum, Lip? Tadi dia on tau. Tadi
Tadi mana ada on. On tak on? Okey. Okey, sekarang ni step dia tadi kita dah Allahu Akbar. Kau jangan sentuh, panas. Tadi kata step ketiga. Sekarang sejuk lagi. Okey, rasa dah on dah tu. Biasalah lelaki-lelaki bujang kat dapur. Okey, so kita nak buat dia punya sos ni simple je lapik ni. Letak cili sos. Okey, sos cili. Letak air asam jawa. Okey. Okey. Asam jawa tadi kita letak air sikit, kita kode-kode sikit lah. Okey. Oi. Okey, kejap. Ikan ni dah boleh terbalik kan? Okey. Kalau tak ada saya boleh assist juga ni bang. Abang ambil corner. Oi. Guys. Saya kat sini sebenarnya tak sabar nak rasa masakan air tangan daripada Fizoma ni. Resepi daripada Thailand, daripada mak dia, Puan Hasnah binti Jidin ni. Bukan kaleng-kaleng guys. Bukan kaleng-kaleng. Sekarang ni nak buka api ni dulu macam mana ni? Cuba cerita sikit. Okey. Okey. So simple je ni. Kau tahu tak apa ni? Okey. Yang ni tunjuk dulu. Ni apa benda ni? Yang ni apa benda? Bawa daripada rumah tau. Oh ya? Oh inilah secret resepi dia. Dia bukan secret sangat lah. Kalau masakan Thailand, pemanis dia pakai Mak, bahasa siaga apa bang? Nisai padi mah? Nisai padi. Mana mak aku? Okey. Mami mungkin pergi toilet sebentar ke apa? Dia palm sugar. Okey. Sini memang payah nak cari ni. So dia maniskan dengan ni lah. Kalau gula somtam lah, selalu pakai somtam, inilah gula dia. Okey. Kalau tak ada ni pakai gula Melaka pun tak apa. Abang cuba untuk buka ni untuk alat masak ni, apa kata tuan-tuan dan puan-puan, bersama saya kejap dekat sini, sebab mungkin Fizo tengah belajar cara untuk buka lagi satu cooking ni lah, cooking stuff lah. Okey tuan-tuan dan puan-puan, make sure korang dapatkan minyak masak Alif ni 100% minyak kelapa sawit tulen guys. Boleh? Sekejap, nak on. Okay. Dia boleh on, tapi kita tak tahu cara dia nak on. Ya betul. Itulah dia. Kita warga lelaki ni kita mungkin pandai campak je. Kita pandai campak apa semua kan. Tapi sepatutnya bang, orang lelaki yang kena pandai baiki benda ni. Dia tak perlu baiki cara, sebab kat rumah kita pakai yang lain. Ya betul. Yang ni kita pakai yang lain. Okey, kepada tuan-tuan dan puan-puan, make sure korang dapatkan minyak masak Alif ni macam saya cakap tadi. Kalau kita tengok dekat sini, sehingga 3 kali gorengan guys. Sehingga 3 kali gorengan, rendah kolesterol dan sumber asli vitamin E. Make sure korang dapatkan lah. Ini dia, minyak masak Alif daripada Alif Farhan. Okay. Alright. Kepada korang semua, bukan, kalau korang tengok, ada pelbagai liter yang disediakan lah. Bukan setakat kalau yang mungkin berkemampuan, yang mungkin nak untuk simpanan, bolehlah guna yang besar ni. Ataupun boleh dapatkan yang handy. Ini kalau kau nak pergi ke tempat mungkin selepas habis rentasan negeri ni, boleh pergi melancong ke apa ke, bolehlah pakai benda ni lah. Bawa yang ni senang sikit, ringan. Ataupun ni pun saiz yang kedua, medium ni pun ada juga. So dari segi harga korang boleh check lah dekat harga-harga kedai-kedai yang mungkin ya. Nampak? Okey? Saya gelak bukan apa? Saya gelak sebab Fizo Omar pun tengah sibuk masak apa semua. Tapi tak apa, jangan kacau dia Ma. Ma, sekarang ni saya nak tanya Ma, kalau tengok Fizo ni Ma, kalau dekat rumah ni dia selalu buat apa Ma? Dia kalau dia ada kat rumah, dia kemas bilik, dia buat macam-macam dia lah. Dia cuci kereta, dia kemas, dia masak macam-macam dia lah. Untunglah Ma dapat anak lelaki macam tu lah. Main bedak-bedak, make-up. Tak, yang tu sebab ialah Fizo kan dia ada anak seorang kan. So dia terpaksa kadang-kadang sebagai bapak ni kita nak kena layan anak-anak apa semua. Anak pula, anak perempuan pula tu. Betul. Kadang-kadang dia make up, ya Allah, dia tengok mami dia make up, lepas tu tengok YouTube duk main make up tu semua kan. Habis. Betul. Pakai lipstick lah. Itulah cerita dia. Okey. Nampak tak sekarang ni tadi kita dah masuk. Wah. Ma. Lagi sikit. Okey, jangan risau. Yang ni bukan sebabkan minyak masak ke apa ke, tapi ini sebabkan Fizo
masak mungkin api besar ke macam mana ni? Tak, dia memang kena api besar. Okey. That's why lah guys, kita kena pakai screen protector. Mak, okey, nak buat sos dia ke apa dah, Mak? Takut tak ingat sos cili. Apa ni, asal Jawa, ni saya padi lagi, Mak. Okey. Bawang putih. Bawang putih ada dah, cili ada dah. Garam sikit, Mak. Garam sikit kan? Asal Jawa ada dah, tak dah? Garam sikit kan? Bawang putih tak dah? Bawang putih tak letak lagi ni, tak boleh nak api ni. Api tengah dalam proses, tak boleh on lagi ni. Itu je, Mak. Ajinomoto memang tak letak, Mak dia. Apa? Ajinomoto memang tak letak kan? Tak. Tak payah kan, Kalau Mak? nak letak cukup rasa sikit tu boleh lah. Tak payah, Zul. Rasa. Tak sebab payah. ni masak pun dah sedap dah. Tak payah nak letak apa orang penambah kata. perisa. Ya, betul. Ini baru betul gula asli pun tak payah letak dah sebab yang masak ni dah cukup manis dah. Tak, sekarang ni kau nak pick up line siapa ni? Pick up line diri sendiri. Aduh. Tak, masalah ni sekarang ni tak boleh. Okey, boleh. Alright, Mak, kita nak tanya Mak, macam mana Mak tahu pasal resepi ni lah? Kalau kita tengok kan, sebab Fizo kata dia belajar daripada Mak. Mungkin Mak dapat daripada YouTube ke, daripada mana-mana rancangan masak ke? Tak, Mak kan suka masak. Jadi kita cuba-cubalah buat sendiri ke, ataupun pergi kalau kita pergi makan restoran ke apa, kita tengok ini masak ni, letak ni, kita tahu, kita balik cuba buat. Kadang-kadang ada juga tengok dalam buku ke apa ke. Kadang-kadang mungkin ni lah. Kalau dia makan apa-apa, ni masak macam ni ke apa, ataupun kalau dia tengok Mak masak sekali aja, dia terus boleh buat. Kadang-kadang ni kawan-kawan datang rumah ke apa ke kan, kita datang melawat rumah jiran ke apa ke, kita belajarlah resepi dia, betul tak, Mak? Betul. Tengok kan. Fizo pun kalau kawan datang rumah, dia suka masak-masak. Ui, dia masuk. Kau memang datang rumah orang, memang ceroboh dapur rumah jiran. Pergi rumah orang, aku masuk dapur dulu. Tengok ikan ni goreng dengan minyak alif, dia punya masak tu lain macam sikit. Dia punya scatter and then colour dia tu cantik. Makan memang confirm sedap lah. Okey, Mak, sedap. Mungkin orang Thailand ni ataupun orang belah Kelantan rasanya suka yang pedas-pedas. Betul ke? Ataupun yang orang Thailand ni lebih prefer macam manis-manis ke? Macam mana ni, Mak, kalau masakan Thailand ni? Yelah, ada juga yang tak suka manis sangat. Tapi biasalah. Dia banyak dan masak Thailand ni, dia ada masam. Dia tiga rasa lah. Masam, manis, kadang-kadang masin sikit. Masin tu nak kahwin tu. Kau nak kahwin lagi tak? Kau cakap betul-betul. Bini kau tengah tengok kat rumah. Itu sebenarnya idaman semua lelaki. Cita-cita ada. Cita-cita ada, tapi kau jangan disebabkan kau salah cakap rating drop satu, bini kau dah tengok live. Tak ada, Mah. Saya dah settle kan. Saya dah tidurkan dia. Balik lagi singa sudah bangun. Jangan tidur luar. Kalau itu salah masin tak apalah, Mak faham lah. Betul. Nampak tak? Semalam aku masak bagi masin, nak bagi mak aku faham, tapi tak faham-faham lagi. Itu dia. Okey guys, sebenarnya kita pun tak sabar nak rasa ni nak dekat siap ni sebenarnya kan. Okey, sebenarnya kalau ikut kan dah siap, dah almost siap, tapi sebab ini kita ada technical issue. Tadi kita dah test okey sebenarnya. Cuma biasalah kan, dia nervous kot tengok Abejo masak kat sini. So tiba-tiba dia tak boleh on. So kita kena habiskan goreng ni sampai betul-betul crunchy dan kita pindah ke sini, kita buat kuah tak sampai 5 minit dah siap. Betul. Kita pun sebenarnya kesuntukan masa, tapi saya rasa tak apa. Kalau medium rare pun saya tetap makan. Serius? Ikan kadang-kadang, bang, saya dulu pengangkap, kadang-kadang kita bakar macam tu je pun mentah pun jalan. Tapi dekat rumah tuan-tuan dan puan-puan bolehlah masak sampai goreng lah. Sebab mungkin segmen kita ni sekejap je, 30 minit. Kenapa mic kau turun ke bawah, up sikit? Dia sebab seronok sangat. Sebab tak sabar nak rasa masakan daripada Fizo ni. Kejap, kau kena rasa betul-betul, bukan nak promote diri. Ini resipi aku dengar. Actually resipi ni Mak, ni kita pergi belajar dekat Naratiwat Hot ni. Mai ingat tak kita pergi belajar dekat betul. Dia ada bini Seli tu, dia daripada Chiang Mai kan. Dia dari Chiang Mai. So resipi ni daripada Chiang Mai lah.
So masa aku ingat lagi masa menu ni aku dengan mak aku pergi belajar. Kita pergi belajar sekali masa tu kan. Nampak tak tuan-tuan dan puan-puan? Belajar masak dengan ibu. Kemana-mananya Fizo dengan ibu ni mah. Alif kadang-kadang buka apa. Kita okey kan mak. Kita sebagai mak bapak ni kita sebenarnya memang suka anak kita duduk jaga kita kan. Tapi itulah dia. Apsal itulah dia apa. Cuba habiskan ayat kau. Cuba habiskan ayat kau. Kau jangan cakap tergantung boleh tak? Saya tak. Kau pernah kena siram dengan minyak panas tak? Saya takut ni. Aduh. Saya takut nak habiskan. Cuba habiskan. Nak juga aku dengar ayat hujung tu kan. Tapi tak, kalau boleh kita carikanlah dia pemaisuri baru. Sebab masak pandai, kemas rumah pandai, jaga anak pandai, susukan anak je belum. Kau show ni kau show ya susukan anak orang lain lah. Show ni show memasak ke show cari jodoh ni? Kita 2 in 1. Betul tak Ma? Ya, kita dah angkat ni. Yes. Okey. Tapi kalau sebenarnya nak lagi sedap kita garingkan lagi. Tapi ini pun dah sedap lah ni. Tapi ini pun dah okey dah bendanya. Tapi serius saya tengok goreng dengan minyak masak Alif ni bukan aku nak up ke apa, kau tengok sendiri hasil dia. Ya betul. Sebab kadang-kadang ada yang mungkin masak pakai apa jagung ke apa ke kan, mungkin tak pergi tau dia punya aroma tu. Okey. Babe, kasih angkat pindah sana. Okey. Ya. Panas tu, jaga-jaga. Lepas tu kau nak letak atas apa ni, babe? Tak apa. Yang tu biar aku settlekan. Kau settlekan. Kalau bab-bab ni sebab kita nak rasa masakan daripada Fizo ni sebenarnya tak sabar. Itu nanti jatuh. Okey. Okey. Okey, so sekarang ni bila kita nak buat sos dia tak payah pakai minyak kan? Tak. Okey, macam ni je. Kita kacau. Ni je. Bagi dia blend. Okey. Simple je, serius. Simple je. Benda ni paling simple. Ya betul. Kepada tuan-tuan puan-puan dekat rumah sana, siapa yang mungkin nak belajar ikan siakap, laprik, Fizo Omar ni mudah saja. Sebab bahan-bahan dia pun kau sini jap. Kau cuci tangan. Okey. Aku nak tengok sentuhan kau hias dengan salad ni. Selit celah-celah ikan tu. Cakap je, jap lagi kan. Okey, kau letak salad tu celah-celah. Okey, boleh. Mengikut kreativiti sendiri. Okey. Jangan risau. Ni pun dah nak siap. Sebab saya selalu tengok rancangan masak ni, dia memang orang kata dressing tu memang nak kena tip-top lah. Betul. Walaupun tak sedap ke apa ke. Kau cakap walaupun tak sedap kau tak rasa lagi. Saya bukan cakap masakan ni, maksudnya dekat rumah, tapi presentation tu kena tip-top. Kalau cakap tak sedap, bila mulut kau gelas kena cili. Jangan mak. Okey, baik. So sekarang ni kita letak je yang kita cincang tadi. Dah settle. Okey. Nampak? Senang je tuan-tuan dan puan-puan. Barang menu dia yang perlukan. Letak garam sikit. Cili. Ui, macam South Bay Ui, lain macam. Nampak tak? Cili, bawang putih, bawang merah, bawang besar tak ada. Sos cili dan juga asam jawa dan juga tu resepi tu mana nak dapat tu? Yang apa? Itu kalau kedai-kedai Thailand palm sugar. Sebaik kau tak cakap palm station. Tak, saya ingat palm je kan. Okey. Biasa masak bersepah tu mak aku mesti pelik asal abe masak tak kubur dapur gini kan. Aduh, nampak tak? Okey, Lip. Kau kena tak kubur apa? Kau kena rasa dengan ni kau. Okey. Saya test dulu saya test. Ini saya bagi yang jujur ya. Kalau tak sedap saya bagi tahulah. Okey. Ui. Bang. Okey. Order 2 bungkus bang. Okey. Serius. Mi, sedap mi. Cuba kau teka daun ni daun apa? Daun kesum. Kesum. Baik kesum. Saya nak sebut yang benda lain lah. Tapi saya fikir 2 kali. Sebab ramai tengah menonton ni. Perbezaan laprik ni kau kena letak daun selasih ataupun basil leaf. Okey, tapi nak letak dia dah tutup api semua. Ya betul. Letak daun ni jangan overcook. Kau letak daun macam ni, kasih kacau. Okey dah. Okey. Itu kau punya hiasan terbaik. Itu yang dah terbaik dah. Tak, sebab saya rasa kalau banyak sangat ni nanti ikan tu tak bernafas. Okey. Dah. Simple je. Okey. Bila dah ready nak makan baru kita tuangkan. Kalau tak dia jadi lemau. Ui, tuan-tuan, betul. Saya bagi review jujur sebab saya dah rasa sikit tadi sebab kita kalau orang kata food tester ni kita tak payah makan banyak. Kita rasa sikit je. First bite tu kalau rasa sedap itulah dia. Kalau tidak pergi kedai lain lah. Cinta pandang pertama. Uish.
Okey, aku nak tanya kau lah. Aku nak tanya kau jujur lah. Ya bang. Sekiranya kau perempuan kau saya belum buat pembedahan lagi bang. Sekiranya. Okey. Kau rasa masakan aku ni kau masuk Minang tak aku? Saya kalau hero remaja nombor 1 saya masuk lah. Kalau nombor 2 saya tak masuk lah. Sebab orang tak pandang naik juara. Selalu pandang juara je. Lagipun drama dia tengah trending sekarang. Jadi tak Ma? Ini dia tuan-tuan. Ikan siakap laprik. Daripada Thailand guys. Belajar daripada dekat Naratiwat. Inilah masakan rahsia Fizo Omar. Jadi kepada tuan-tuan dan perempuan dekat luar sana yang mungkin ada anak dara yang mungkin sesuai, bolehlah DM Fizo Omar ataupun DM mak dia. Ya, kau macam aku dah tak, sebab itu dia tuan-tuan. Dengan itu saya nak ambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih penonton di rumah. Harap-harap anda dihiburkan dan terima kasih juga kepada Minyak Masak Alif. Rakan penaja kita untuk rancangan Masak Macam Mak hari ini. Teruskan bersama saya di Minggu Saham Digital dan jangan ke mana-mana dan jangan lupa DM Fizo Omar. Okay guys, thank you. Boleh terus resmi ni ke Ma. Bye. Bye Ma. Assalamualaikum Ma. Waalaikumsalam. Alright, hai semua penonton di rumah, saya Jigi yang akan menggantikan Sisi Iman untuk menemani anda sepanjang malam ini. Dan bersama saya juga nanti ialah Alif Farhan yang mana kita akan sama-sama membawakan pelbagai program menarik untuk anda selepas ini. Dan sebenarnya kita nak tanya juga kepada anda semua, anda dah sedia ke belum untuk diuji minda? Sebab sekarang masanya untuk anda semua bermain live trivia dalam segmen yang dibawakan oleh Pro 2. Hadiah dia confirm best you all. Okey, hanya seorang saja bakal menjadi pemenang hadiah utama iaitu e-voucher Lazada bernilai RM300 dan juga 9 pemenang hadiah sagu hati yang akan menerima e-voucher Lazada bernilai RM150. Jadi, sudahkah anda bersedia? Okey, sebelum tu saya nak terangkan cara permainannya lah, okey? Sebab semua permainan ni ada syarat-syarat dia, ada cara-cara dia. Okey, ada 10 soalan semuanya dan semua penonton dijemput untuk ambil bahagian. Okey, saya akan tanya satu soalan dan pilih jawapan yang akan dipaparkan di skrin anda semua. Jadi yang mana rabun ke, yang mana rasa terkebil-kebil ke, cepat-cepatlah pergi ambil awak punya spek, okey? Anda hanya perlu typekan jawapan anda di bahagian komen dalam masa 40 saat dan jawab soalan anda dengan menaip 1, 2, 3 ataupun 4 dekat Facebook. Kalau nak eja pun silakan, tak kisah, ikutlah cara yang paling selesa sekali, okey? Sistem kami akan merekodkan jawapan tepat secara automatik dan akan dikemas kini di papan skor di mana semua boleh lihat skor masing-masing nanti. Jadi tak nampak ada macam kenapa saya tak betul? Tak ada. Kena tengok nanti, okey? Pada akhir pusingan nanti mereka yang meneka soalan betul dan yang terbanyak dan yang terpantas akan menang. Very simple. Simple, senang. Pimple jerawat, okey? Okey, live trivia ini dibuka kepada semua warga negara Malaysia yang berusia 18 tahun dan ke atas, kecuali kaki tangan permodalan nasional berhad dan anak-anak syarikatnya dan tertakluk kepada terma dan syarat. Jadi sudahkah anda bersiap sedia? Ingat, saya ulang lagi sekali. Anda hanya perlu typekan jawapan anda di bahagian komen dalam masa 40 saat dan ingat, saya sepasal nak pesan lagi sekali ni, bukan nak marah tapi nak pesan, kena type 1, 2, 3 atau 4. Jangan lupa type 1, 2, 3 atau 4. 1, 2, 3. Okey? Inilah sesi live trivia dibawakan kepada anda oleh Pro 2 Building Cars People First. Okey, jom kita mulakan dengan soalan yang pertama. Pro 2 arus. Nampak? Saya bagi hint sikit. Pro 2 arus telah dilancarkan pada, pada bila? Ada 16 Jun 2017. Okey, dan jawapan yang kedua pula, kita ada 15 Januari 2019. Nombor 3 pula, kita ada jawapan dia 6
Julai 2011. Okey, 6 Julai 2011 dan juga jawapan yang keempat adalah 29 Ogos 1994. Jadi saya ulang lagi sekali, nampak? Kan? Boleh baca, kalau tak nak saya ulang, mungkin awak rindu suara saya. Pro 2 arus telah dilancarkan pada nombor 1 kita ada 16 Jun 2017. Lepas tu nombor 2 kita ada 15 Januari 2019 dan jawapan ketiga kita ada 6 Julai 2011 dan yang terakhir nombor 4 29 Ogos 1994. Jadi cepat korang fikirkan apa jawapannya. Mungkin pada anda yang dah tahu, korang bolehlah terus type nombor mana satu. Jangan type A, B, C, jangan tulis nama girlfriend, jangan tulis nama jiran. No, kita nak nombor saja. 1, 2, 3 ataupun 4. Faham? Macam tu. Kita akan tunggu tengok. Korang kita bagi peluang lagi. Korang nak jawab apa, jawablah. Tapi kita ada maksimum nombor 4 saja. Tak ada sampai nombor 5 Jangan pandai-pandai. Tak menang apa-apa kang, balik menangis. Tisu tak ada, apa susah tak boleh keluar rumah. Sekarang PKP pukul 10 kedai tak buka dah. Jadi tisu sediakan awal-awal kalau menangis. Okey. Jadi tengok jawapan dia ada dekat skrin korang. Korang boleh saksikan sendiri dan pilih jawapan yang korang rasa macam ya kot, tahun ni kot, tahun tu kot. I don't know. If I know, I menang already lah. Okay. So korang tengok jawapan dekat situ. Dan jawapannya adalah nampak tak? Apa tu? Tengok. 15 Januari 2019. Itulah jawapan kepada soalan nombor 1. Kita akan ke soalan yang seterusnya. Dengan penuh rasa kasih sayang, saya nak kongsikan dengan anda. Apakah model pertama keluaran Pro 2? Nombor 1 kita ada kelisa. Nombor 2 kita ada kancil. Nombor 3 kita ada rusa. Nombor 4 kita ada kembara. Mana satu? Korang tahu tak? Tak tahu kan? Kalau tahu letaklah jawapan. Kita bagi nombor 1, 2, 3 atau 4. Kita ulang lagi sekali Nampak nombor 1 kita ada kelisa, nombor 2 kita ada kancil, nombor 3 kita ada rusa dan nombor 4 kita ada kembara. Boleh bacakan soalan? Ke ada yang rindu saya lagi? Walaupun saya tak nampak anda di sebalik skrin tu, tapi saya tahu anda semua sedang bagi saya mini love. Jadi saya bagi balik mini love kepada anda. Nampak? Okay. Apakah model pertama keluaran Pro 2? Cepat, masa tak banyak. Kita punya kontes 10 saat, bukan 10 hari 10 saat saja. 10 hari kau nak tunggu Christmas buat apa? Kan? Kena jawab sekarang juga. 10 saat, kita ada 2 saat. 1 saat habis dan jawapannya adalah apa? Kita pun tak tahu kan? Tunggu jawapan dia, mana yang keluar itulah jawapan dia. Kita masih lagi standby untuk tahu apakah jawapannya sebab kita nak bagi hadiah ni bukan senang-senang macam tu. Kena ada suspense sikit. Kena ada rasa macam berpuluh-puluh menitik sikit. Saya pun perlu dah menitik ni menunggu jawapan. Saya pun takut juga ni. Bukan awak saja di rumah, malahan saya juga. Tak kisah dekat mana anda semua berada. Terima kasih kerana tengok live stream kita untuk live trivia di Minggu Saham Digital dan jawapannya masih lagi belum dipaparkan. Suspense tak? Suspense kan? Nak tunggu jawapan ni lagi seram daripada masuk rumah hantu tau. Saya pun takut. Okey. Dan jawapannya adalah nombor 2, kancil. I know aunty you dah jawab betul. You very smart lah you aunty. I know anto. You lah. Okey. Alright. Kita nak proceed ke soalan yang seterusnya. Sudahkah anda bersiap sedia? Atau adakah anda nak kita ke belakang balik? Tapi tak boleh. Past is past. Okey? Itu past tense. Kita sekarang masuk present tense. Okey, dan soalan yang ketiga. Jom kita tengok apakah soalan ketiga untuk anda semua. Ya. Di manakah letaknya ibu pejabat dan kilang Pro 2? Dekat mana? Dekat mana? Nombor 1 jawapan kita ada Shah Alam Selangor. Nombor 2 kita ada Tanjung Malim Perak, kampung saya. Tengok share info tiba-tiba. Dan nombor 3 kita ada Rawang Selangor. Nombor 4 kita ada Lumut Perak. Lumut Perak. Jadi tengok betul-betul jawapan. Saya ulang balik. Nombor 1 kita ada Shah Alam Selangor. Nombor 2 kita ada Tanjung Malim Perak. Nombor 3 kita ada Rawang Selangor. Dan nombor 4 kita ada Lumut Perak. Yes. Masa tak banyak. Kita ada sekarang 15 saat. 14 saat. Kalau saya countdown ni, saya accept New Year malam ni juga. Tapi kita tak nak New Year awal, okey? Sebab kita nak settlekan dulu untuk minggu ini sepanjang, orang kata daripada 18 sampai 24 November ni, untuk kita bagi macam-macam hadiah dekat anda semua. Betapa pemurahnya kita sepanjang 7 hari ni, untuk anda je kita bagi, okey? Dah. Sekarang ni kita nak tengok jawapan-jawapan yang anda berikan. Di manakah letaknya ibu pejabat dan kilang Pro 2?
Saya rasa macam orang kata pengacara yang sangat-sangat suspend lah. Jawapannya apa ya? Ramai sangat orang sekarang tengah online berpusu-pusu macam nak pergi pasar malam. Nak beli ikan kerapu, nak beli ikan siakap, nak masak kan. Dan inilah jawapannya. Belum keluar lagi. Saya saja je. Di manakah letaknya ibu pejabat Pro 2? Saya pun rasa macam pernah lalu tapi tak sure dekat mana. Mungkinkah? Dekat Rawang, Selangor. Dan kepada anda yang menjawab nombor 3, tahniah sekali lagi. Setakat ni saya rasa mungkin ada di luar sana yang dah jawab 3 soalan dengan betul. Dan ramai juga sekarang ni tengah marah dengan monitor dia. Kenapa time ni jugalah tak ada color? Kenapa time ni lah bil elektrik kena potong? Tapi jangan risau. Pergi rumah jiran, boleh. Guna phone pun boleh. Okey? Sekarang ni, untuk pengetahuan anda semua, lebih dari 300 orang telah pun menjawab dengan betul. Dahsyatlah korang ni. Telan buku ke apa? Okey, tak apa. Kita proceed ke soalan nombor 4. Apakah nama model keluaran Pro 2 yang merupakan kenderaan cekap tenaga EEV pertama yang dilancarkan di Malaysia? Okey, jawapan di nombor 1 kita ada Myvi, itu pilihan jawapan nombor 1. Nombor 2 kita ada Alza. Alza ya, bukan Aliza. Aliza tu is my neighbor lah. This one is Alza, okey. 3 is Kenari dan 4 kita ada Azia. Yang mana satu? 20 saat saja tinggal. Cepat. Terpulanglah kawak nak buat study group ke, nak jawab apa-apa jawapan ke, terpulang. Sebab hadiah ni tak boleh kongsi 8 orang. Jadi anda kena betul-betul jawab. Saya rasa lebih elok secara individu. Dapat kereta seorang-seorang, bayarlah sendiri seorang-seorang ya. Okey, apakah nama model keluaran Pro 2 yang merupakan kenderaan cekap tenaga EEV pertama yang dilancarkan di Malaysia? Kita ada Myvi di nombor 1, 2 Alza, 3 kita ada Kenari dan 4 kita ada Azia. Manakah satu jawapan yang betul? Masa dah tamat, kita sekarang hanya menantikan jawapan yang betul untuk dipaparkan di skrin anda. Okey? Kalau saya secara random saya akan cakap mungkin Myvi. Mungkin. Tapi saya tak tahu itu jawapan saya. Anda mungkin lebih tahu, mungkin jawapan anda lebih betul. Tapi kita tengok apa jawapan anda semua. Sebab saya pun tak tahu jawapan sangat. Dan ini juga merupakan satu informasi yang baru untuk saya mengenai kereta-kereta Pro 2. Okey? So, kita masih lagi menunggu jawapan dan ramai sekarang ni tengah garuk kepala sebab kenapa tak keluar lagi bang? Dia kata sabar dik. Nak bagi hadiah bukan senang. Okey? Nak baca soalan pun bukan senang dik. Nun jauh kat sana. Dan jawapan anda di tempat keempat, Azia. Jawapan nombor 4, Azia. Azia tu siapa yang pilih nombor 4 memang betul lah. Okey, kita proceed ke soalan yang seterusnya. Macam mana semua okey? Masih bertenang ke atau ada yang dah bertendang? Okey, jangan bertendang dulu sebab kita ada lagi baki-baki soalan untuk anda. Janganlah macam tu. Okey, relax dulu. Okey, relax. Dan apakah nama model Mini MPV keluaran Pro 2? Ini saya tak tahu. Saya gelak macam acah-acah pandai tapi saya pun tak tahu. Okey, nombor 1 pilihan jawapannya adalah Kembara. Nombor 2 kita ada Kenari. Nombor 3 di skrin anda kita ada Alza. Dan nombor 4 kita ada Kelisa. Mungkin ada yang confuse antara kereta ini dan kereta ini, model kereta ini dan kereta ini. Tapi semuanya terpulang kepada anda lah. Sebab saya tahu yang di luar sana semuanya bijak pandai. Anda yang mana orang kata pakai Pro 2 anda lebih tahu, ada yang membaca kan. Mungkin ada yang orang kata dalam grup kereta ke apa lagi tahu dia akan bagi tahu. Leman jawapan dia ni. Osman jawapan tu. Edward jawapan dia ni. Terpulang. Tapi pemenangnya hanya seorang. Okey. Jadi apakah nama model Mini MPV keluaran Pro 2? Kita ada Kembara nombor 1, nombor 2 Kenari, nombor 3 kita ada Alza dan nombor 4 kita ada Kelisa. Dan sekarang ni cerita dia masa dah tamat lah. Okey, tak boleh nak lama-lama, kita bagi masa untuk anda menjawab soalan yang kami paparkan di skrin anda semua. Okey, jadi kita masih lagi menantikan jawapan. Adakah Kembara ataupun nombor 2 Kenari? Nombor 3 kita ada Alza ataupun nombor 4 kita ada Kelisa. Yang mana satu Tapi apa yang bagus pasal benda ni, saya pun baru tahu juga benda-benda ni. Ini MPV yang first dikeluarkan rupanya. Kalau tidak sebenarnya tak tahu. Tahu pakai je. Tahu-tahu dah itu problem kan. Sebab kecuaian sendiri. Betul tak? Sedih tak? Sedih kan? Tapi tak apa. Jangan sedih juga macam saya sebab kita nak tunggu jawapan. Dan jawapannya adalah nombor 3, Alza. Yes! Kepada anda yang menjawab Alza, betul. Yang tak jawab Alza, cuba untuk soalan yang seterusnya. Sebab kita masih ada lagi soalan-soalan untuk anda semua. Jom kita sekarang paparkan soalan nombor 6 di skrin anda semua untuk kita sama-sama tahu apakah soalan yang seterusnya. Okey? Ini dia. Pro 2 merupakan akronim kepada
Apa? Produk automobil kedua sendirian berhad ke? Yang mana satu? Ada dekat situ ada perusahaan automobil kedua sendirian berhad ke? Lepas tu nombor 2 kita ada produk sales sendirian berhad ke? Mungkin jawapannya nombor 3 kot. Mungkin, saya tak tahu, terpulang. Nombor 3 kita ada produk automobil kedua sendirian berhad. Dan wow. Okey, nombor 4 kita ada produk auto corporation sendirian berhad. Jadi, pilihlah jawapan anda. Saya yakin apa yang dipaparkan di skrin anda semuanya jelas untuk anda pilih. Nombor 1, 2, 3 dan 4. Dan ingat, jika ada pesan di awal tadi sebelum kita mulakan live trivia, anda hanya perlu untuk masukkan nombor sahaja dan tak perlu type apa-apa pun. Tak payahlah type orang kata produk sales sendirian berhad ke, panjang sangat. Jadi kita type 1, 2, 3, 4 untuk sama-sama kita senang dapatkan pemenang untuk kesemua soalan yang kami paparkan. Dan masa sudah pun tamat untuk anda menjawab soalan-soalan ini. Jom sama-sama kita saksikan mana satu jawapan dia. Saya pun suspend juga ni sebab semua macam lebih kurang sama. Mungkin akan menimbulkan kekeliruan. Jadi macam mana? Kita tunggu. Sebab jawapan tu kalau saya tahu, dah lama saya bagi hadiah tu macam tu. Tapi tak boleh. Ini bukan hadiah saya. Kalau hadiah saya tak ada kat sini. Saya dah bawa balik dah. Jadi kita sama-sama tunggu. Kan? Saya punya hadiah kot. Tapi tak boleh. Saya hanya bekerja saja hari ni. Okey? Okey, kita tunggu. Jawapan dia masih lagi belum dipaparkan di skrin anda. Macam saya cakap, sabar. Okey? Sabar. Sekejap lagi dia keluar. Jangan terbeliak biji mata tengok skrin tu. Dan jawapannya adalah nombor 1 seperti yang dipaparkan di skrin anda semua. Setakat ni saya rasa mungkin ada yang jawab 6 soalan dengan betul dan mungkin ada yang 1 salah ke 2 salah. Tapi tak apa. Kita akan cuba lagi untuk soalan yang seterusnya sebab kita ada baki soalan untuk kita kongsi dan paparkan kepada anda di skrin anda sekarang. Jom kita saksikan apakah soalan nombor 7. Kita tak banyak 3 lagi soalan. Bukan 3 hari punya soalan 3 lagi soalan. Okey. Apakah ciri keselamatan terbaharu yang telah diperkenalkan melalui model Azia, Myvi, Beza dan Arus? Nombor 1 kita ada Gear Up. Nombor 2 apa tu Anti-lock braking system, ABS. Nombor 3 kita ada Vehicle Stability Control VSC dan nombor 4 kita ada Advanced Safety Assist ASA 2.0. Nombor dah dipaparkan. Anda boleh baca, anda boleh nampak dengan jelas. Semuanya di skrin anda, bukan di skrin saya. Saya hanya di sini untuk menyampaikan apa yang seberhak-berhaknya menjadi milik anda. Nampak ayat saya. Very the dictionary. Okey, kita ada lagi 8 saat. 7, 6, 5, 4 saja bagi suspend. 2, 1. Okey, masa dah pun tamat. Jadi, apakah ciri keselamatan terbaru yang telah diperkenalkan melalui model Azia, Myvi, Beza dan Arus? Ini pun juga saya rasa macam, saya pernah dengar tapi tak pernah nak ambil tahu. Benda-benda ni penting lah untuk kita sama-sama nak pakai kereta kita. Kalau kepada yang pakai kereta Pro 2 tu, kena pandai jaga kereta. Kena tahu apa yang ada dalam kereta kita. Ini pula tengok, ciri-ciri keselamatan terbaharu apa yang ada. Nombor 1, 2, 3 ataupun 4. Mana satu? Saya pun suspend lah saya. Berkicap saya. Takut saya tak tahu jawapan dia apa. Seram you all. Kita tunggu apa jawapan dia. Ciri keselamatan yang saya tahu masuk kereta pakai seat belt tu je. Dan jawapannya adalah nombor 4. Advanced Safety Assist ASA 2.0. Okey, kita ada 2 lagi soalan untuk kita kongsikan dengan anda semua. Jadi kita tak nak buang masa, jom kita tengok apakah soalan nombor 8. Soalan nombor 8 ni dia macam suspend sikit lah. Sangat suspend. Dia macam hantu terbang atas rumah kita menjerit kan. Macam itulah soalan dia. Saya pun takut juga kat sini. Sorang kan. Help. Gitu. Okey. Tahun 2020. Pro 2 menyambut ulang tahunnya yang ke... Nombor 1, kita ada 10 tahun. Nombor 2, kita ada 15 tahun. Kira form 3 lah. Nombor 3, kita ada 24 tahun. Dan nombor 4, kita ada 27 tahun. Wow, nampak. Jadi pilih 1, 2, 3 ataupun 4.
Dan saya rasa kebanyakan lah, yang saya rasa lah kebanyakan anda di rumah ataupun di sebalik skrin tu yang nak menjawab ni mesti ada geng yang duduk berkumpul. Lepas tu korang akan sama-sama jawapan dia ni, jawapan dia tu. Mungkin seorang akan cakap ni, seorang akan cakap tu, tapi terpulang jawapan di tangan anda. Nombor 1 10 tahun, nombor 2 15 tahun, nombor 3 kita ada 24 tahun dan nombor 4 27 tahun. Kita ada 6 saat lagi untuk anda. Tahun 2020 merupakan orang kata tahun kelahiran yang keberapa, ulang tahun yang keberapa untuk Pro 2 ni. Jadi anda saja yang tahu. Saya tak tahu. Saya tahu pun tak nak bagi tahu sebab kereta anda dapat, saya tak dapat. Okey, tahun 2020 Pro 2 menyambut ulang tahunnya yang adakah 10 tahun? Mungkin 15 tahun, mungkin 24 tahun ataupun mungkin 27 tahun. Kita tak tahu. Mereka yang jaga soalan dan bagi soalan je tahu. Diorang pun tak cerita dengan saya sebab kalau saya tahu, salah saya jawab kan. Tapi tak boleh. Okey, jadi kita masih lagi menantikan jawapan kepada soalan nombor 8 mengenai Pro 2. Okey, adakah 10 tahun? Mungkin 15 tahun? Mungkin saya rasa 24 tahun kot. Saya rasa lah. Ya ke? Cik saja kan, nak bagi korang confuse sikit kan. Tapi terpulang, jawapan semua anda yang pilih, bukan saya, okey? Dan pastikan korang bagi tahu kawan-kawan korang. Nanti kita akan ada macam-macam. Tak sempat habis cakap dah keluar jawapan. Kau tengok nombor 4 27 tahun. Nampak? Jadi kepada anda yang jawab 10, 15, 24, silap you all, okey? Korang kena buat research lagi. Okey, jangan buang masa. Kita nak terus ke soalan nombor 9 dan saya nak sarankan kepada anda semua di luar sana untuk ajak kawan-kawan, ajak yang terlepas untuk tengok live streaming ni, sama-sama tune in untuk kita sama-sama boleh kongsi hadiah yang kita nak bagi kepada anda dan macam-macam program yang akan kita sajikan kepada anda. Okey, kita proceed to soalan nombor 9. Namakan kilang baharu Pro 2 yang merupakan kilang pengeluaran otomotif hijau pertama di Asia Tenggara. Nombor 1, kita ada Pro 2 Global Manufacturing Sendirian Berhad. Nombor 2, kita ada Pro 2 Sales Sendirian Berhad. Nombor 3, kita ada Ankle. Bukan ankle ni, nama dia Ankle. Ini pun ankle juga, tapi bukan yang ni lah ya. Dan nombor 4, kita ada Shoulder. Jadi kita bagi anda sekarang masa yang tinggal 10 saat. Cepat betul dia nak naik soalan seterusnya. Sabar ya. Ini belum habis lagi. Kita saja tarik sana, tarik sini. Jadi pilih betul-betul. Kita nak jawapan anda dalam format nombor sahaja. 1, 2, 3 ataupun 4. Jadi pastikan anda pilih jawapan yang betul. Okey, adakah jawapan dia nombor 1 ataupun nombor 2, 3 ataupun 4? Kepada yang dah jawab orang kata sampai 8 soalan betul, pastikan soalan ini menjadikan 9 soalan yang betul di tangan anda. Okey? So pastikan anda pilih jawapan yang betul. Tanya kawan-kawan, tak kisah kalau ada yang lebih tahu, tanya je. Tak apa, nanti korang share lah kereta tu. Kalau benar apa pun share lah voucher tu ke apa kan. Okey, yang mana satu jawapan dia? Kita masih lagi menantikan jawapan. Adakah nombor 1? Mungkin nombor 2, 3 ataupun 4. Saya pun suspend juga bab ni. Sebab banyak sangat kan benda-benda informasi baru. Ya, dan jawapan dia adalah nombor 1. Pro 2 Global Manufacturing Sendirian Berhad. Yang mana dapat 9/9, tahniah, kira A+ lah. You confirm dah masuk universiti lepas ni. Okey? Dan ini soalan terakhir untuk live trivia kita, iaitu soalan nombor 10. Jom kita sama-sama saksikan apakah soalan yang dipaparkan di skrin anda. Kenderaan sedan EEV pertama Pro 2 adalah nombor 1, kita ada Pro 2 Asia. Jangan confuse, saya kata nombor 1 tu bukan tu jawapan yang paling tepat, tak ada. Itu pilihan jawapan dia. Nombor 1 kita ada Pro 2 Asia, nombor 2 kita ada Pro 2 Myvi, nombor 3 kita ada Pro 2 Viva dan nombor 4 kita ada Pro 2 Beza. Jadi pilih jawapan yang anda rasa betul. Mungkinkah anda pemandu ataupun orang kata pemilik kepada kereta Pro 2 Asia ke Beza, Myvi atau Viva, korang akan lebih tahulah. Jadi saya ulang balik soalan saya. Kenderaan sedan EEV pertama Pro 2 adalah nombor 1 Pro 2 Asia, nombor 2 Pro 2 Myvi, nombor 3 Pro 2 Viva dan nombor 4 Pro 2 Beza. Which one yang korang rasa jawapan yang paling tepat kepada soalan ini? Masa tak banyak, kita tinggal 3 saat saja lagi, tapi relax, tenang, jawab dengan tenang, jangan gopoh-gopoh, jangan tekan macam-macam lah kat situ kan, sampai hang pun korang dan ada yang cucuk power bank ke apa kan. Hati-hati, takut meletup. Nak jawab soalan biar dalam keadaan selamat. SOP jaga, make sure jangan ramai-ramai berkumpul dengan pandang bola. Jangan. Okey, dan masa dah pun tamat. Sorry kepada yang tak sempat.
Mungkin boleh cuba next time, lain kali, sebab kita ada banyak lagi. Malam nanti pun kita ada lagi live trivia, so korang boleh cuba lagi nanti. Okay, so kita masih lagi menantikan jawapan kepada soalan nombor 10 ini. Adakah produk Azia ataupun produk Myvi ke mungkin Viva, mungkin Beza merupakan kenderaan sedan EV pertama Pro 2 adalah saya pula suspend. Kalau saya lah, saya rasa ya, Beza rupanya jawapan dia. Kalau saya cakap awal tadi, saya dah tekan 24 tu, dah menang saya tahu. Jadi saya ucapkan tahniah kepada anda semua yang mana turut serta dalam live trivia kita hari ini untuk sesi ini, sebab nanti kita akan ada banyak lagi, okey? Dan kita nak tunggu juga siapakah pemenang. Kita nak tahu siapa pemenang. Kita akan bagi tahu sekarang juga pemenang dia. Kita tak tinggal sampai esok, kita tak tinggal sampai minggu depan. Kita cuma nak tahu. Kita akan DM dia dekat tepi. Tak ada, kita takkan hantar komen visit my IG pelangsing pengurus, tak ada. Kita tak buat macam tu. Kita takkan hantar benda-benda tu. Old money collector, no. Kita tak ada. Kita bagi betul-betul voucher, tak ada. Okey? Dan kita masih lagi menantikan siapakah pemenangnya. Agak susah. Mungkin saya rasa agak susah nak kita tahu siapa pemenang dia, sebab ramai sangat yang jawab dengan betul. Siapa? Okey, sesiapa pun anda, tahniah kepada pemenang kita. Okey, anda akan dihubungi oleh pihak kami ataupun pihak-pihak tertentu bagi mengetahui adakah anda pemenangnya, dan anda memang genius lah. Okey, wakil kami akan DM anda sekejap je lagi untuk mengambil maklumat anda untuk penghantaran hadiah. Dan terima kasih kepada penonton dan juga penaja kami Pro 2 untuk sesi live trivia. Teruskan menonton untuk pusingan live trivia pada jam 8 malam ini. Alright, so JG nak sign out dulu. Saya nak makan-makan. Anda enjoy lah apa yang anda menang tu, okay? Thank you guys. Bayangkan, jika setiap kali anda liritkan kad bank anda ketika membuat pembelian, anda juga sebenarnya sedang menyimpan dan melabur. Dengan Raise, anda boleh. Raise membundarkan setiap pembelian harian anda ke ringgit yang seterusnya. Beli kopi RM10.70. Raise bundarkan kepada RM11. Jadi duit baki 30 sen tersedia untuk diambil. Duit baki tersebut kemudiannya dilaburkan secara automatik ke dalam portfolio pelaburan yang dibuat untuk anda. Jadi sambil membeli belah, anda menyimpan dan melabur. Mudah kan? Jika anda ingin melabur lebih banyak lagi, ianya begitu mudah untuk membuat pelaburan sekaligus. Atau set sahaja pelaburan berkala, sama ada setiap hari, setiap minggu ataupun setiap bulan. Dengan lebih 1 juta muat turun di Australia dan kini dibawakan khas oleh PNB ke Malaysia. Muat turun sekarang atau pergi ke raise.com.my untuk mulakan. Bayangkan, jika setiap kali anda liritkan kad bank anda ketika membuat pembelian,
Anda juga sebenarnya sedang menyimpan dan melabur. Dengan Raise, anda boleh. Raise membundarkan setiap pembelian harian anda ke ringgit yang seterusnya. Beli kopi RM10.70. Raise bundarkan kepada RM11. Jadi duit baki 30 sen tersedia untuk diambil. Duit baki tersebut kemudiannya dilaburkan secara automatik ke dalam portfolio pelaburan yang dibuat untuk anda. Jadi sambil membeli belah, anda menyimpan dan melabur. Mudah kan? Jika anda ingin melabur lebih banyak lagi, ianya begitu mudah untuk membuat pelaburan sekaligus. Atau set sahaja pelaburan berkala, sama ada setiap hari, setiap minggu ataupun setiap bulan. Dengan lebih 1 juta muat turun di Australia dan kini dibawakan khas oleh PNB ke Malaysia. Muat turun sekarang atau pergi ke raise.com.my untuk mulakan.
Salam sejahtera semua. Selamat datang ke rig pengerudian milik Valesto Energy Berhad. Hari ini, saya akan menerangkan dengan ringkas kisah kehidupan di atas sebuah rig pengerudian. Pertama sekali, macam mana nak naik atas tu? Tinggi betul. Dua cara. Sama ada dengan helikopter atau dengan bot. Bergantung kepada lokasi rig tersebut. Kalau dengan bot ni, suspend sikit. Sebab kita akan diangkat naik dari bot ke atas rig dengan kren. Bila dah sampai, tak boleh suka-suka ke sana ke sini. Kita wajib dengan taklimat keselamatan dulu. Lepas tu, barulah kita ke bilik penginapan. Nampak? Gym dengan Dobi pun ada. Tempat makan mana? Ni dia. Hebat kan? Okey, banyak betul jalan-jalan bila nak kerja. Sebelum memulakan sebarang kerja pengerudian, kami akan diberi sedikit taklimat untuk permulaan kerja pada hari tersebut. Antaranya, meeting clock hour, morning meeting, meeting skop tugasan hari kejadian berkaitan, pelaksanaan kerja semasa dijalankan. Okey, banyak betul kita jalan-jalan. Mesti tak sabar nak tengok kru semua bekerja kan? Kat sinilah kerja-kerja pengerudian dilakukan. Nampak tak bilik besar macam kokpit tu? Kat situlah tempat driller mengawal dan memantau ke semua aktiviti penggalian minyak dan gas. Keselamatan amat diutamakan, terutama di ruang lantai rig di sini. Kalau tercuai walaupun sesaat, boleh membahayakan nyawa. Walaupun begitu, tempat inilah tempat paling penting dan merupakan nadi dalam sesebuah rig pengerudian. Selain kerja-kerja pengerudian, kami ada juga perjumpaan sesama kru-kru yang lain. Nak umum anugerah ke, nak ulang kaji balik nilai-nilai teras, ataupun makan-makan sempena hari perayaan. Penat kerja seharian ataupun semalaman, kami semua kena rehat juga. Tengok TV, makan, lepas tu kami kena tidur untuk kerja keesokan hari. Itulah dia sebersedikit berkenaan aktiviti seharian di atas sebuah rig pengerudian Valesto Energy di offshore. At Saham Darby Property, we are committed to developing townships that inspire and connect, where people and nature can thrive together in harmony for generations to come. This is what sustainability means to us. Guided by our vision to be a leader in building sustainable communities, we take pride in knowing that we build with the relationship between people, prosperity, and planet in mind. Embracing the United Nations Sustainable Development Goals, we have established our very own Saham Darby Property 2030 Sustainability Goals. We measure our performance by delivering the targets of these goals to benefit our stakeholders. We have acquired numerous industry awards for our sustainability efforts. These recognitions have spurred us further in our sustainability journey to set new benchmarks with notable sustainable initiatives. Our other initiatives include the long-term biodiversity efforts to plant endangered, rare, and threatened tree species. Another key project involves replanting an urban rainforest within the 300-acre Central Park in the city of Elmina. This comprises the Elmina Rainforest Knowledge Center and Living Collection Nursery that are managed by the Tropical Rainforest Conservation and Research Center
a specialist NGO with a strong track record in rainforest rehabilitation. The profits from the tree nursery will be channeled towards various education programs at the Elmina Rainforest Knowledge Center. We have partnered with international organizations such as UNICEF, with which we are building an inclusive playground in the city of Elmina. The playground will be launched in 2020, along with a toolkit for the design and construction of inclusive developments. Also at City of Elmina is the Elmina Valley Urban Farm, with over 100 allotments for residents to grow their own fresh organic produce. At Bandar Bukit Raja Klang, we pioneered a community recycling project with the social enterprise BGBG initiative. This long-term program involved 3,600 households and counting. To date, they have recycled 35.1 tons of recyclables. Saham Darby Property has always been a proponent of sustainable developments. The COVID-19 pandemic impacted the whole world, resulting in a new normal. Together with our philanthropic arm Yayasan Saham Darby, we have collectively contributed more than 5.2 million ringgit to COVID-19 related humanitarian efforts to date. Of that sum, about 1.2 million ringgit was contributed to various COVID-19 related initiatives to assist the frontliners and community at large. Sustainability comes in many forms and sizes. Our long-running volunteers program has recorded 37 initiatives since 2018, engaging 573 volunteers and contributing 2,332 volunteer hours. Our ongoing collaboration with Yayasan Saham Darby's Huduran Kasih recorded 12 initiatives, engaging 246 volunteers and contributing 1,768 volunteer hours. And we are just getting started. Here are our other initiatives. Drop Everything and Enroll program, Children Learn English and Speaking Skills program, Great Minds campaign in collaboration with Yayasan Saham Darby, Taman Bukit Subang B40 Melati Community Chili Farm, Disaster Relief Aid to Schools, Saham Darby Property Volunteers Program Wisuri Inspirasi, Run with Autism in collaboration with Yayasan Saham Darby and National Autism Society of Malaysia Klang, Yayasan Saham Darby Kasih and Yayasan Sinar Harapan in collaboration with Saham Darby Property Berhad Back to School program for underprivileged students. With our CSR contributions, we aim to help create a more sustainable society. All in all, we have conducted 51 CSR initiatives, supported over 47 organizations through donations, saved over 1,000 kilograms of leftover food, upgraded schools for over 2,500 students. We also organize various activities to promote special causes. As the first and only Malaysian property developer with Dow Jones Sustainability Index accreditation and Carbon Disclosure Project rating, we aim to finance more sustainability through Sustainability Sukuk, another first by a Malaysian property developer. At Saham Darby Property, our sustainability efforts are focused on people, planet, and prosperity. We are cognizant of the bigger role we play and are committed to enhancing the lives of communities through sustainable developments while positively impacting the environment. Bayangkan, jika setiap kali anda liritkan kad bank anda ketika membuat pembelian, anda juga sebenarnya sedang menyimpan dan melabur. Dengan Raise, anda boleh. Raise membundarkan setiap pembelian harian anda ke ringgit yang seterusnya. Beli kopi RM10.70. Raise bundarkan kepada RM11. Jadi duit baki 30 sen tersedia untuk diambil. Duit baki tersebut kemudiannya dilaburkan secara automatik ke dalam portfolio pelaburan yang dibuat untuk anda. Jadi sambil membeli belah, anda menyimpan dan melabur. Mudah kan? Jika anda ingin melabur lebih banyak lagi, ianya begitu mudah untuk membuat pelaburan sekaligus. Atau set sahaja pelaburan berkala, sama ada setiap hari, setiap minggu ataupun setiap bulan. Dengan lebih 1 juta muat turun di Australia dan kini dibawakan khas oleh PNB ke Malaysia. Muat turun sekarang atau pergi ke raise.com.my untuk mulakan.
Limits are meant to be surpassed. Never settle for ordinary. Let your achievements do the talking. New Toyota Hilux. Enough said. Toyota, all about the drive. Bayangkan, jika setiap kali anda liritkan kad bank anda ketika membuat pembelian, anda juga sebenarnya sedang menyimpan dan melabur. Dengan Raise, anda boleh. Raise membundarkan setiap pembelian harian anda ke ringgit yang seterusnya. Beli kopi RM10.70. Raise bundarkan kepada RM11. Jadi duit baki 30 sen tersedia untuk diambil. Duit baki tersebut kemudiannya dilaburkan secara automatik ke dalam portfolio pelaburan yang dibuat untuk anda. Jadi sambil membeli belah, anda menyimpan dan melabur. Mudah kan? Jika anda ingin melabur lebih banyak lagi, ianya begitu mudah untuk membuat pelaburan sekaligus. Atau set sahaja pelaburan berkala, sama ada setiap hari, setiap minggu ataupun setiap bulan. Dengan lebih 1 juta muat turun di Australia dan kini dibawakan khas oleh PNB ke Malaysia. Muat turun sekarang atau pergi ke raise.com.my untuk mulakan. Stella 8000 0W20 makes cold start easy and instant oil flow throughout the engine. Specially formulated, unique antioxidant additives controls oil thickening at high operating temperatures and conditions, guard against imminent severe wear. Advanced detergent system disperses contaminants in the oil to prevent sludge and varnish deposits for cleaner engine performance. The new Knockguard technology protects your engine against low-speed pre-ignition known as LSPI that occurs in today's smaller and powerful engines, especially turbocharged gasoline direct injection engines known as TGDI. In a normal combustion, spark-triggered ignition is designed to propel with the pistons forward, creating pressure to support pistons' downward push. LSPI is an abnormal combustion event resulting in catastrophic engine damage when the air and fuel mixture ignites before the spark plug fires, resulting in extreme pressure and engine failure. Grand Knockguard is formulated with advanced additive technology, giving you the ultimate protection and peace of mind for your journey. Move further, last longer with the new Grand Stella 8000 0W20 APISN Plus engine oil. Valesto In-Step Drilling Academy merupakan sebuah institusi latihan bagi bidang penggerudian atau drilling dan juga penyelenggaraan telaga minyak dan gas. Ditubuhkan secara kolaborasi oleh para profesional dan pakar dalam industri minyak dan gas dari Valesto Energy dan In-Step. Valesto In-Step Drilling Academy telah melatih dan membangunkan modul pembelajaran dan latihan secara inovatif. Beroperasi di Terengganu dan Kuala Lumpur. Valesto In-Step Drilling Academy ini merupakan institusi latihan pilihan di dalam bidang penggerudian. Sehingga bulan Oktober 2020, Valesto In-Step Drilling Academy telah menyaksikan hampir 850 orang pelatih berjaya menamatkan kursus dan kembali berkhidmat dengan majikan dan seterusnya berbakti kepada industri minyak dan gas dan negara Malaysia secara amnya. Valesto In-Step Drilling Academy menekankan aspek latihan secara amali ataupun hands-on di dalam modul pembelajarannya dan ini dilengkapkan lagi dengan pembelajaran secara teori di dalam kelas. Institusi latihan ini
turut mempunyai tenaga pengajar yang berpengalaman luas di dalam bidang pengerudian dan sentiasa bersedia untuk menerima dan mendidik para pelatih. Bayangkan, jika setiap kali anda liritkan kad bank anda ketika membuat pembelian, anda juga sebenarnya sedang menyimpan dan melabur. Dengan Raise, anda boleh. Raise membundarkan setiap pembelian harian anda ke ringgit yang seterusnya. Beli kopi RM10.70. Raise bundarkan kepada RM11. Jadi duit baki 30 sen tersedia untuk diambil. Duit baki tersebut kemudiannya dilaburkan secara automatik ke dalam portfolio pelaburan yang dibuat untuk anda. Jadi sambil membeli belah, anda menyimpan dan melabur. Mudah kan? Jika anda ingin melabur lebih banyak lagi, ianya begitu mudah untuk membuat pelaburan sekaligus. Atau set sahaja pelaburan berkala, sama ada setiap hari, setiap minggu ataupun setiap bulan. Dengan lebih 1 juta muat turun di Australia dan kini dibawakan khas oleh PNB ke Malaysia. Muat turun sekarang atau pergi ke raise.com.my untuk mulakan.
Beginilah rutin kehidupan saya. Saya memiliki hampir kesemua yang saya impikan. Kerjaya, keluarga, kemewahan. Tetapi, adakah jiwa saya tenang? Saya masih tercari-cari kekosongan itu. Kini, saya telah temui erti sebenar kehidupan sebagai seorang Muslim. Perjalanan hidup saya lebih bermakna. Dengan pelan semat hijrah, ia membantu saya melengkapkan persediaan untuk memenuhi tuntutan agama. Stella 8000 0W20 makes cold start easy and instant oil flow throughout the engine. Specially formulated unique antioxidant additives controls oil thickening at high operating temperatures and conditions, guard against imminent severe wear. Advanced detergent system disperses contaminants in the oil to prevent sludge and varnish deposits for cleaner engine performance. The new Knockout technology protects your engine against low-speed pre-ignition known as LSPI that occurs in today's smaller and powerful engines, especially turbocharged gasoline direct injection engines known as TGDI. In a normal combustion, spark-triggered ignition is designed to propel with the pistons forward, creating pressure to support pistons' downward push. LSPI is an abnormal combustion event resulting in catastrophic engine damage when the air and fuel mixture ignites before the spark plug fires, resulting in extreme pressure and engine failure. Grand Knock Guard is formulated with advanced additive technology, giving you the ultimate protection and peace of mind for your journey. Move further, last longer with the new Grand Stella 8000 0W20 APISN Plus engine oil.
to be part of something bigger than you, to be able to find that meaning and purpose is the reward I get from volunteerism. Much more than how and what I can give the community, I have gained much more than how I anticipated it to be. Oh, Aliana! Welcome to Tropiang Sakai. Hello, Mr. Ibrahim. It's good to be back here. Tropiang Sakai is a typical rural community in Cambodia. Much of their livelihood depends on the river and the small inflow of eco-tourists. Improving their environment would help them massively in improving their lives. Planting mangroves is not a new practice here. It's been done for generations, and people know its importance for marine life and protection from natural disasters. Recently, the younger generation had lost its interest in preserving their mangroves. So we began conducting workshops to show them that planting mangrove seedlings as an activity for tourists could be both profitable and beneficial for the environment. We need one person to fry the fish. Cambodian cuisine, particularly in Tropiang Sakai, is unique. We taught the women to hold cooking classes for tourists to earn an income. They were so enthusiastic that even language barrier wasn't an issue. And then you warm the ginger and you cook all the ginger put on top of the ginger. There are about 213 million young people across ASEAN. Empowering youth unites them and gives them a platform where they can serve not only just their communities, not only their countries, but the entire ASEAN region.
Pembangunan lestari merupakan pembangunan yang memenuhi keperluan masa kini tanpa menjejaskan peluang generasi muda untuk membina masa hadapan sendiri. Di UMW, strategi kelestarian kami berteraskan pembangunan kelestarian menerusi kecemerlangan. Strategi kelestarian kami berasaskan 4 teras penting, iaitu menerapkan budaya inovatif dan berprestasi tinggi, mempraktikkan tenaga kerja dinamik, pemeliharaan alam sekitar dan mendidik komuniti dan masyarakat. Mari mendalami makna setiap teras. Budaya inovatif dan berprestasi tinggi. Kami percaya bahawa menerapkan corak pemikiran berprestasi tinggi adalah kunci dalam memelihara masa hadapan dari segi membina produk yang berkualiti dan dipercayai serta menitik beratkan keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Tenaga kerja dinamik. Kami memupuk persekitaran pekerjaan yang menggalakkan interaksi di seluruh organisasi. Kami menggalakkan kepelbagaian dalam usaha membentuk organisasi yang lebih baik. Pemeliharaan alam sekitar. Kami memantau penggunaan tenaga dalam operasi kami. Kami menggalakkan penggunaan sumber yang boleh diperbarui dan bahan yang boleh dikitar semula. Kami sentiasa komited dalam mengurangkan pembebasan sisa dan mempromosikan penjimatan air secara berterusan. Mendidik komuniti dan masyarakat. Kami menganjurkan pelbagai inisiatif bersama komuniti untuk membantu meningkatkan taraf kehidupan harian mereka. Kami fokus kepada menjana nilai terbaik buat pemegang taruh kami menerusi aktiviti seperti kesukarelawan dan sumbang amal. Matlamat kelestarian kami ialah supaya UMW kukuh dari segi kewangan, diperkukuhkan dengan perniagaan yang mampan, disemai dengan budaya berprestasi tinggi yang menjana inovasi, prihatin dan bertanggungjawab akan impak syarikat kepada masyarakat dan persekitaran. Pembangunan lestari menerusi kecemerlangan. To be part of Pembangunan
saya Muhammad Haikal bin Ramli. So saya adalah pengurus projek di asas bina Enterprise yang Berhad. So syarikat ini telah beroperasi selama 10 tahun. So dalam bidang pembinaan. Buat masa ini, syarikat ini iaitu asas bina Enterprise yang Berhad. So telah dan sedang memiliki bilangan pekerja seramai 60 orang lah. 60 orang pekerja. Yang mana kita bekerja di lebih kurang 4 lokasi. Iaitu di projek di Teluk Muruh, di Lumut Port, di Kampung Baru dan di Teluk Senangir lah, yang mana merangkumi berbagai-bagai bidang. So untuk menjalankan kerja-kerja yang telah kita pilih ini, so pada masa kini kita mempunyai sebanyak 20 machineries lah, yang mana 4 daripadanya adalah Caterpillar. Bekerja sebagai operator shower lah. Pengalaman kendalikan jentera berat ni hampir dekat 2 tahun lah. Mengenai shower Caterpillar ni memang amat puas hati lah, sebab dari segi safety semua, handling dia okey. Lepas tu dia punya inilah keselesaan dia semua okey lah buat baru ni. Dari segi maintenance, untuk maintenance dia senang lah, tak ada susah mana. Cuma perlu hand grease, tiap-tiap hari grease, itu je lah. Kita juga bercadang dan telah membeli wheel loader jenis 950G lah. Kenapa? Kerana kita dapati 950 ni lebih kecil, compact dan maknanya dia sesuai untuk pergerakan di tempat kita bekerja lah. Kenapa kita pilih mesin Caterpillar? Caterpillar mesin ni kerana ia adalah bila kita compare dengan orang kata kompetitor yang lain, kita dapati dia lebih bagus, so dia lebih efisien dan lebih low maintenance lah, yang maknanya benda ni memberikan profit kepada syarikat kami. .950 ni memang terbaik lah, GC memang terbaik lah.
You might not notice it, but we've touched almost every aspect of your life. Every step, every start, every slice, every day since the 80s. Entrusted and dedicated to enhancing the country's wealth. From colonials to citizens, corporations to individuals, the financial sector to the service counter, from the plantations to the people's plates, the townships to your dream homes, the super machines to the super highways, from business protection to peace of mind, and the test tubes to the store shelves. Building from our heritage a future that will rise to match the best in the world, so we can stand proud, shoulder to shoulder as equals at home and abroad. With every return on investment, every sustainable profit shared, every talent cultivated, every affordable home built and occupied, every helping hand extended, every customer served with a smile. You might not notice it, but we've touched every part of Malaysian life, balancing it, expanding it, protecting it, serving it, enriching you, enriching Malaysians. We are Permodalan Nasional Berhad, PNB. Dengan Raise, menyimpan dan melabur kini lebih mudah. Begini caranya. Hubungkan kad bank anda kepada akaun Raise anda. Di sinilah pelaburan anda bermula. Kemudian, berbelanjalah seperti biasa menggunakan kad bank anda. Raise akan menggenapkan setiap pembelian dan merekodkan semua amaun ini. Apabila duit baki terkumpul telah cukup, kami akan melaburkannya untuk anda. Pelaburan ini akan muncul di dalam akaun Raise anda dan lihatlah ia bertambah dari masa ke semasa. Tetapkan juga pelaburan berkala supaya akaun anda bertambah dengan lebih cepat. Ada wang lebih, laburkan terus satu kali ke dalam akaun Raise anda pada bila-bila masa. Menyimpan dan melabur dengan lebih yakin dengan Raise. Sikit-sikit, lama-lama jadi bukit. Permodalan Nasional Berhad. Established with a focused social mandate, PNB was created to build and encourage the participation of the Bumiputra in the nation's growth and wealth creation. To achieve this, PNB manages 14 unit trust funds on behalf of individual unit holders of ASNB, PNB's wholly owned unit trust management company. In addition, PNB also manages its own separate proprietary fund to complement and safeguard the unit trusts under our management. With 6 fixed price funds and 8 variable price funds under our stable of products, each fund is tailored to the needs of our unit holders, from their children's education, retirement, and everything in between, and benchmarked against the Maybank 12-month fixed deposit and the FBM KLCI. These funds are invested across borders and asset classes, covering public equity, real estate, private investment, fixed income, and cash, guided by a philosophy grounded in long-term fundamentals and operating within a robust investment process. With the explicit mandate to promote corporate sector ownership among the Bumiputra, investments have largely focused on Malaysia's strategic growth sectors.
PNB has also recently begun venturing abroad as part of our strategy to diversify investments and manage risks across a larger spectrum. Every investment is guided by strict investment processes, with emphasis on Sharia tenets and principles. Our Sharia manual provides guidelines for responsible investing according to Islam, hence precluding investments in industries such as alcohol and gambling, among others. Additional processes provide the oversight, transparency and accountability required to ensure PNB delivers on its promise of sustainable returns to all unit holders. Central to our aim to provide these long-term returns is our commitment in providing returns that reflect market conditions. Yields are derived strictly from the respective fund's realized gains, dividends and other income, with regular impairment assessments conducted by independent auditors. All this so we can continue to deliver on our mandate to you as we have done for the last 4 decades. From Modelan Nasional Berhad, we remain committed to enriching the lives of Bumiputras and all Malaysians. Anda mungkin tak sedar, setiap sisi kehidupan anda, kami ada bersama. Setiap langkah, setiap permulaan, setiap bahagian, setiap hari sejak 80-an. Meningkatkan kekayaan negara dengan penuh amanah dan dedikasi. Daripada mereka kepada kita, daripada syarikat kepada masyarakat, sektor kewangan ke kaunter perkhidmatan, dari ladang ke meja makan, perbandaran ke rumah impian, jentera teguh ke lebuh raya kukuh, pelindungan perniagaan yang menjamin kehidupan, dan hasil ujian menjadi barang keperluan. Dengan warisan negara, kami bina masa depan bertaraf dunia. Biar tinggi atau rendah, kita bersama tak kira di mana dengan rasa megah. Dengan tiap pulangan pelaburan, tiap keuntungan yang dikongsi, tiap bakat
yang diasah. Tiap rumah mampu milik yang dibina dan didiami. Tiap bantuan yang dihulurkan. Tiap senyuman buat pelanggan. Anda mungkin tak sedar, setiap sisi kehidupan di Malaysia, kami membantu melengkapkannya. Mengimbangi, memperkasa, melindungi, memenuhi, membina kekayaan anda, membina kekayaan rakyat Malaysia. Kami, Permodalan Nasional Berhad, PNB. Permodalan Nasional Berhad. The global economy and financial markets evolve constantly, and to fulfill our vision in becoming a world-class investment house, it is vital that PNB can adapt to these changes as well. Global events in the year so far have challenged us to stabilize amidst the crisis that has brought the world's economy to a near standstill. Markets worldwide will continue to tread carefully as governments and health experts navigate uncharted territories and prepare to embrace the new normal. With so much uncertainty, long-term planning has become almost impossible. It has, however, propelled PNB to be more agile in exploring new opportunities and addressing the challenges ahead. As a long-term investor mandated to enhance the economic wealth of Bumiputras and all Malaysians, PNB is ready to weather the storm and thrive in this new environment. With this in mind, we have developed a new strategic plan to take us further in the next 3 years. Focus 4, as it is called, will steer PNB for the next 3 years and focus on 4 crucial high-impact areas: diversification, value creation, risk management, organizational transformation. Firstly, to truly harness the power of optimizing risk in a low-yield environment, Focus 4 will strategically diversify our investments over a spectrum of global assets, while increasing capital efficiency and crystallizing a more vibrant investment process. Focus 4 will also see us leading more active and structured engagements with our investee companies to ensure sustainable and long-term value creation. Our newly established stewardship framework will institutionalize governance best practices and strengthen organizational health. PNB will strengthen its risk management and cultivate a proactive risk culture across the board and maximize technological capabilities to enable more effective risk monitoring and decision-making. Finally, 2020 onwards will also see PNB embracing the very foundations of its organizational transformation, in particular those integral to people and culture, process, digital, structure, and KPIs. It is a natural evolution of everything we have worked towards thus far as we prepare for what may change in the months and years ahead and ensure we deliver on our mandate of paying sustainable returns that has remained unchanged for the past 4 decades. Focus 4, strengthening our resilience and strategic direction. You might not notice it, but we've touched almost every aspect of your life. Every step, every start, every slice, every day since the 80s. Entrusted and dedicated to enhancing the country's wealth. From colonials to citizens, corporations to individuals, the financial sector to the service counter, from the plantations to the people's plates, the townships to your dream homes, the super machines to the super highways, from business protection to peace of mind, and the test tubes to the store shelves. Building from our heritage a future that will rise to match the best in the world. So we can stand proud
shoulder to shoulder as equals at home and abroad. With every return on investment, every sustainable profit shared, every talent cultivated, every affordable home built and occupied, every helping hand extended, every customer served with a smile. You might not notice it, but we've touched every part of Malaysian life, balancing it, expanding it, protecting it, serving it, enriching you, enriching Malaysians. We are Permodalan Nasional Berhad, PNB. Every day, around the world, energy powers progress. Looking back can help us look forward. On the far northeast coast of Malaysia, master top makers spend their life honing their skills to craft a gasing that spins for hours. The wise know that practice, timing, and teamwork will deliver success, measured here in precision, balance, and endurance. As it is in business, when technology and agility are driven by strategic vision, potential becomes reality. Sapura Energy's full spectrum of capabilities covers the entire value chain of oil and gas production, from exploration to development, production, rejuvenation, decommissioning, and abandonment. Each one of our divisions is a major player in their sector. Independently or working together, we deliver solutions from beginning to end. Today, we are a Malaysian company offering solutions and services to the oil and gas industry across the globe. Complementing our fabrication yard capability, our accomplished project teams have access to our fleet of state-of-the-art vessels. The flagships of our fleet, the Sapura 1200 and Sapura 3500, provide the best in offshore construction. These vessels have the versatility to operate in shallow and deep water and the ability to dynamically position, perform precise heavy lift and pipelay work. Sapura Energy's pipelay support vessels feature innovative control room and lay tower design. These vessels are now laying pipe in ultra-deep water 250 kilometers off the coast of Brazil at an incredible uptime rate of up to 99%. Sapura Energy's subsea capabilities run deep, from support vessels to diving and cutting-edge ROVs. Designed and built by Sapura Energy's subsidiary, TMT, in Perth, the Typhoon drops to the ocean bed. Nearly 2.5 kilometers down in the gloom, it locates the wellhead and goes to work under water pressures that would crush almost any other machine. Sapura Energy's drilling division owns and operates the world's largest fleet of tender rigs, with over 50% of the global market share. Our fleet of modern rigs extract oil and gas safely and efficiently in water depths up to 6,000 feet offshore and reservoirs up to 30,000 feet deep. Sapura E&P is a dynamic Asian-based independent, active in exploration, development, and production. We have recently made significant gas discoveries offshore Malaysia, adding 9 trillion cubic feet to our existing reserves and resource portfolio. Our success has come from the core knowledge and expertise of our E&P team that continue to recognize good exploration acreage, execute exploration plans, and fundamentally develop and operate oil and gas fields in the most cost-effective manner.
In every facet of the business, we aim for precision, balance, and endurance in a global marketplace. The best tools are only as good as the hands and minds that use them. So naturally, our most important investment is in people. Loyalty and longevity are the core values. We've positioned ourselves uniquely to integrate our services to clients by offering innovative technologies with multiple efficiencies and bespoke solutions to individual needs. Sapura Energy is built by entrepreneurs, engineers, and a diverse workforce, driven to deliver what we all take for granted, energy to live well and progress. Our journey continues to optimize energy for the world at large. Hai, apa khabar? Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Jiggy yang akan menjadi host anda hari ini di segmen ini. Dan ingin saya ingatkan kepada anda semua, okay? Kita sekarang tengah menyaksikan Minggu Saham Digital dari 18 hari bulan November hari ini sampai 24 November, yang mana kita akan sajikan kepada anda semua pelbagai program, pelbagai segmen dan semestinya pelbagai artis yang akan datang melepak dengan kita sepanjang satu minggu ini. Okay? Dan sekarang ni Jiggy tak nak buang masa, itu cerita nanti-nanti. Cuma sekarang ni kita nak offer anda di luar sana yang tengah tengok ni, ajak kawan-kawan cepat tengok kita punya live streaming, sebab ini masanya untuk uji minda anda. Sekaranglah masanya untuk bermain live trivia dalam segmen yang dibawakan kepada anda oleh Saham Darby Berhad. Okey, hanya seorang sahaja yang bakal menjadi pemenang hadiah utama, dan iaitu e-voucher Lazada bernilai RM300 dan 9 pemenang hadiah sagu hati yang akan menerima e-voucher Lazada yang bernilai RM150. Jadi sudahkah anda bersiap sedia? Cepat. Okey, kita nak mulakan sekejap lagi, tapi sebelum tu Jiggy nak kongsikan dengan anda semua cara-cara permainannya. Okey, ada 10 soalan akan ditanya dan dipaparkan di skrin anda. Tak kisahlah, anda kena tengok betul-betul dan pastikan anda semua tengok betul-betul jawapan yang kami berikan kepada anda, pilihan-pilihan jawapan dan cara-cara untuk isikan jawapan. Okay? Saya akan tanya satu soalan dan pilihan jawapan akan dipaparkan di skrin. Apa yang perlu anda buat, okay, anda hanya perlu typekan dekat bahagian komen dalam masa 60 saat dan jawab soalan anda dengan menaip 1, 2, 3 ataupun 4 dekat Facebook. Okay, kalau naik eja pun terpulang lah. Okay, sistem kita sekarang ni akan merekodkan jawapan tepat secara automatik dan akan dikemaskini di papan skor masing-masing, dan anda semua boleh lihatlah skor masing-masing. Okey, dan pada akhir pusingan nanti mereka yang meneka soalan betul yang terbanyak dan terpantas akan menang. Baiklah, live trivia ini dibuka kepada semua warga negara Malaysia yang berusia 18 tahun dan ke atas, kecuali kaki tangan permodalan nasional Berhad dan anak-anak syarikatnya, dan tertakluk kepada terma dan syarat. Jadi sudahkah anda bersiap sedia? Okey, dan juga ingin saya ingatkan kepada anda semua, soalan-soalan tu akan kita kepaparkan selama 20 saat dan dalam masa 20 saat anda kena jawab. Ingat anda hanya perlu type 1, 2, 3 ataupun 4. Jangan tulis ayam ke, jangan tulis itik ke, lembu ke, Pak Hamid ke, Edward ke, siapa ke, tak mau. Dan kita akan tunjukkan anda sebentar saja lagi. Dan inilah sesi live trivia dibawakan kepada anda oleh Saham Darby Berhad. Saham Darby Berhad tahun ini menyambut ulang tahun yang ke-110. Wow! Dan merupakan antara syarikat multinasional terlama di Malaysia. Ia merupakan salah satu pengusaha otomotif dan perindustrian yang terbesar di Asia Pasifik. Jom kita terus ke soalan yang pertama. Suspend tak? Okey, soalan pertama berbunyi begini. Saham Darby Berhad menyambut ulang tahun yang keberapa tahun ini? Okey, nombor 1 pilihan jawapan yang ada, kita ada 100 tahun, nombor 2 120 tahun, nombor 3 110 tahun dan nombor 4 130 tahun. Rasanya macam pernah berlaku lah benda ni kan, pasal berapa tahun agaknya umur Saham Darby Berhad tahun ini. Jadi kita ada 15 saat untuk anda memilih jawapan-jawapan anda. Ingat pesanan saya,
Untuk anda pastikan jawapan anda tu lulus, kenalah isi 1, 2, 3 ataupun 4. Jangan tulis benda lain sebab kita hanya perlukan format jawapan itu sahaja, 1, 2, 3 dan 4. Jadi kita ada 1 saat dan habis. Okey, sementara kita menunggu jawapan kepada soalan tadi, pastikan anda ajak kawan-kawan anda untuk tengok live streaming kami untuk sama-sama kita memenangi hadiah-hadiah e-voucher yang disediakan kepada anda semua. Dan kepada soalan Saham Darby Berhad menyambut ulang tahun yang keberapa tahun ini? Kita ada nombor 1 100 tahun, nombor 2 120, nombor 3 110 dan nombor 4 130 tahun. Jom kita tengok apakah jawapannya. Suspend kan? Baru soalan pertama dah suspend. Kepada yang menjawab nombor 3 memang betul. 110 tahun. Sebab tadi awal-awal Jiggy ada bagi tahu dan share dengan korang. Tapi cara Jiggy cakap tu memang macam rapper laju. Okey. Kita akan teruskan dengan soalan yang kedua. Jom kita sama-sama paparkan di skrin anda semua. Soalan nombor 2 berbunyi begini. Takut tak? Ke korang nak lap-lap tangan dulu sebab berpeluh ke apa ke, dahi berkicap ke apa? Okey. Saham Darby Berhad beroperasi dalam 4 sektor utama iaitu nombor 1 perladangan, harta tanah, perindustrian dan otomotif. Nombor 2 kita ada perindustrian, manakala perladangan, otomotif dan juga logistik. Manakala nombor 3 kita ada harta tanah, perindustrian, otomotif, perubatan. Dan nombor 4, kita ada perindustrian, otomotif, perubatan dan logistik. Jadi cepat-cepat key in your answer. Kita ada format jawapan yang sangat simple. 1, 2, 3 dan 4. Seperti apa yang dipaparkan di skrin anda sekarang. Anda boleh nampak, saya ke sini, saya ke sana. Nampak? Jadi kita tak tipu. Memang itulah format jawapan dia. Okay? So boleh pilih mana satu jawapan pilihan anda. Kita hanya tinggal 10 saat untuk anda bagi jawapan anda dan pastikan key in jawapan yang betul. Terpulang anda nak bincang ke? Anda nak buat apa ke? Jadi pastikan jawapan anda semuanya betul, okey? Agak-agaknya lah mana satu jawapan dia. Kita ada 4 pilihan jawapan di sana. Ya, masa dah habis. Okey, mungkin ada yang tahu, ada yang tak tahu. Jadi kita nak tengok apakah jawapan kepada soalan nombor 2 tadi. Adakah 1, 2, 3 ataupun 4? Jom kita tunggu. Saya pun suspend juga. Dan pastikan anda tengok betul-betul sebab ni semua informasi-informasi yang bagus untuk kita simpan, untuk kita share dengan kawan-kawan kita mengenai Saham Darby Berhad. In case diorang tanya, kita dah tahu dah. Kan? Okey, jom kita saksikan jawapan di skrin anda. Tengok sikit. Jawapannya nombor 4. Yes, dan tahniah kepada yang menjawab nombor 4. Anda memang power lah. Maksudnya saya tak tahulah awak telan buku ke, awak memang tahu ke, awak cepat-cepat check ke, research ke, tapi terpulang. Okey? Jom, sekarang ni kita nak proceed ke soalan nombor 3. Okey, soalannya berbunyi begini . Apakah nama akaun Instagram milik Saham Darby Berhad? Apakah nama akaun Instagram milik Saham Darby Berhad? Okey, nombor 1 kita ada Saham Darby Property. Betul? Ya, betul. Nombor 2 pula kita ada dekat situ Saham Darby Berhad. Nombor 3 kita ada Saham Darby. Okey? Dan nombor 4 kita ada Saham Darby Plantation. So cepat-cepatlah pilih jawapan. Ya, saya dah bagi pilihan jawapan dan jangan tanya. Dan jangan marah pula dekat skrin ni cakap, oh saya dah key in ni, saya dah key in tu. Kadang-kadang awak tersalah tekan. Kita ada 5 jari. Nak tekan ni kadang-kadang ni bergerak. Kadang-kadang tak boleh kontrol. So korang kena pastikan korang tekan 1, 2, 3 ataupun 4 sahaja. Kita ada masa lagi 18 saat untuk anda meneka ataupun memberi jawapan anda dengan cara memasukkan format nombor 1, 2, 3 ataupun 4. Adakah Saham Darby Property, ataupun nombor 2 Saham Darby Berhad, ataupun Saham Darby sahaja, ataupun adakah nombor 4 Saham Darby Plantation. Tengok. Dah habis masa. Tengok saja tak kena, tekan dapatlah hadiahnya. Okey? Dan sementara kita menunggu, saya nak pastikan anda semua betul-betul fokus. Pastikan anda semua betul-betul baca soalan ni dan jangan terlalu keliru sangat. Sebab sekarang ni kalau cek pasal IG, banyak sangat IG orang kata fake account lah apalah kan. So pastikan kau dapat yang legit punya, okey? Dan kita saksikan jawapan kepada soalan ini. Apakah nama akaun Instagram milik Saham Darby Berhad? This is the official account . Bukan yang old money collector, bukan. No.
Tak ada kena-mengena dengan tu. Okey, ini yang official punya. Jom kita tengok di skrin anda sekarang. Apakah jawapannya? Saya takutlah. Saya dah tahu. Ya, nombor 2 maknanya betul. Saya pernah follow. Saya dah pernah follow dan saya dah follow dah. Nasib baik saya follow awal dan mungkin saya akan dapat voucher tu juga. Mungkin saya tak tahu. Okey. So, kepada yang betul tahniah, yang tak betul jangan risau. Mungkin anda terkeliru sebab yelah kan nak tengok ni kawan cakap lain pula apa kan. Jom kita terus dengan soalan yang keempat. Apakah alamat laman sesawang rasmi Saham Darby Industrial? Dekat sana ada 4 jawapan. Kita ada www.saham apa tu saya tak nampak? sahamdarbyindustrial.com. Kita ada nombor 2 www.industrial.com dan nombor 3 kita ada www.sahamdarbyindustrial.com dan nombor 4 kita ada www.sdi.com. Nombor 1 kita ada www.sahamindustrial.com. Maafkan saya, saya tersasul tadi, maklumlah, lidah laju macam tu. Nombor 2 kita ada www.industrial.com. Nombor 3 kita ada www.sahamdarbyindustrial.com dan nombor 4 kita ada www.sdi.com. Banyak W. Jadi pilihlah jawapan anda. Masa dah tamat. By the time I said the whole www, masa pun dah habis. Dan saya yakin anda semua dah ada jawapan. Dan saya yakin anda semua yakin dengan jawapan anda. Jadi sementara kita tunggu, kita tengok adakah betul pilihan jawapan yang anda key in. Kalau salah format pun jawapan tidak diterima. Jadi jangan nak mengamuk, jangan nak marah. Cuba main game ni dengan bertenang. Mesti okey. Kalau korang marah, apa pun tak dapat. So jangan marah. Kita nak enjoy je malam ni, okey? Alright, kita masih lagi menantikan jawapan di paparan skrin anda. Saya pun nak tahu juga apakah dia punya official website. Kalau saya tahu, saya pun mungkin terkejut. Tapi it's okay. Kita tunggu juga, okey? Apakah jawapan kepada soalan ini? Ya, dan jawapannya adalah nombor 3. www.sahamdarbyindustrial.com. Okey, banyak lagi soalan, jangan risau, banyak lagi, okey. Jika kalau boleh nak dekat sini 3 hari, tapi tak boleh lah. Kita hanya boleh bagi 10 soalan, cukup lah kan. Okey, ini dia soalan nombor 5. Jom kita tengok soalan nombor 5 di paparan skrin anda sekarang ini. Bilakah Saham Darby ditubuhkan? Nombor 1 pada tahun 1900, nombor 2 tahun 1920, nombor 3, 1930 dan nombor 4, 1910. Cuba korang cek betul-betul. Tapi saya yakin kalau jenis yang membaca, jenis yang buat research, dia memang akan tahu. Dan apatah lagi kepada anda yang jenis memang follow, kan? Nombor 1, saya ulang jawapannya pada tahun 1900. Nombor 2, pilihan jawapannya 1920. Nombor 3, 1930 dan nombor 4, 1910. Soalannya, bilakah Saham Darby ditubuhkan? Bukannya soalan bilakah tarikh lahir saya. Tak ada kena-mengena dengan saya pun, okay? It's about Saham Darby hari ni, okay? So, pastikan korang semua key in jawapan cepat-cepat sebab kita ada 5 saat saja lagi. Cepat, weh. Benda ni bukannya 10 hari, weh. Sekejap aja. Jadi, pastikan korang cepat untuk dapatkan voucher, okay? Dan masa dah tamat. Penat membebel, masa habis rupanya. Tapi tak apa, kita menantikan jawapan kepada bilakah Saham Darby ditubuhkan. Nombor 1, 1900. Nombor 2, 1920. Nombor 3, 1930 dan nombor 4, 1910. Wah, tengok tu. Saya yang bab ni saya agak fail sikit lah. Tapi macam saya cakap, benda-benda hari ni sangat bermanfaat sebab ni semua info untuk saya juga dan saya percaya info untuk anda di luar sana. Dan apakah jawapan kepada soalan ini? Jom. Hoi, saya pun nervous tunggu jawapan ni. Jom kita tengok. Nit. Ada tak? Iya, kepada yang menjawab nombor 4, 1910 betul. Tak payahlah kau nak pening-pening. Bila? Cuba buat research sikit. Nak menang senang, research tak nak. Okey, jangan buang masa, tak apa. Lupakan soalan tadi. Kita nak proceed ke soalan seterusnya. Kita ada soalan nombor 6. Jom kita saksikan apakah soalan nombor 6 mengenai Saham Darby. Okey, kali ni about Saham Darby Motors pula. Okey, Saham Darby Motors pernah menjual kereta di atas talian melalui platform 1. Shopee, 2. Mudah, 3. Lazada, 4. Grab.
Korang mesti confused kan, macam selalu kat Lazada I beli baju, selalu I beli pasu, selalu I beli ni. Sekarang nasib korang, okey? Saham W Motors pernah menjual kereta di atas talian melalui platform 1 Shopee, 2 Mudah, 3 Lazada dan 4 Grab. Mana satu pilihan jawapan anda? Dan ingin saya ingatkan sekali lagi, pilihan jawapan formatnya haruslah dalam bentuk nombor dan bukannya huruf. Naik eja pun boleh lah, terpulang lah. Tapi pastikan jangan yang mau ngarut lah. Jawapan ini korang type benda lain memang tak tahulah kan. 10 saat saja lagi tinggal untuk anda mengisi ataupun memberi jawapan anda sekarang ini. Jadi pastikan korang fikir betul-betul, research betul-betul, tanya korang betul-betul. Sampai tersasul aku research aku cakap. Jadi, alamak, masa dah habis lah. Kita baru nak bagi nasihat, bagi semangat sikit. Rupanya time dah habis. Masa dah time. Jadi, jawapan kepada soalan ini. Soalan nombor 6, Saham W Motors pernah menjual kereta di atas talian melalui platform. Adakah Shopee, Mudah, Lazada ataupun Grab? Dan jawapannya adalah... Wah, dah tak keluar. Tak on time. Tapi tak apa, kita tunggu. Dia akan suspend saya, dia akan suspend untuk anda semua. Sebab dia suspend untuk saya juga. Oh, ada suara yang ketawa dalam kepala saya. Tapi tak apa, saya akan endahkan sebab saya tengok jawapan dia. Apakah jawapannya? Lagi tak bagi jawapan. Oh, dah keluar jawapan. Nombor 3, Lazada. Saya dah macam jual rumah kat sini. Nampak? Saya dah cakap research, okay? You all start research, tak tahu jawapan. Tak apa, jangan putus asa. Kita ada soalan nombor 7. Walaupun saya agak seram sejuk ke atas ni, sebab saya dengar suara-suara halus dalam telinga saya yang ketawa. Tapi tak apa, mungkin dia membantu saya rasa. Okay? Berikut merupakan hospital milik Ramsay Sime Darby Healthcare kecuali kecil-kecil pilihan jawapan dia. Tapi korang nampak kan? Nombor 1 apa? Nombor 1. Cuba tengok nombor 1 betul-betul. Korang baca. Nombor 1 kita ada Ara Damansara Medical Center. Nombor 2 kita ada Prince Court Medical Center. Dan nombor 3 kita ada Subang Jaya Medical Center. Dan nombor 4 kita ada Park City Medical Center. We're talking about hospital ya, milik Ramsay Sime Darby Healthcare. Kecuali kecuali kita ada 13 saat untuk anda mengisi jawapan-jawapan pilihan anda. Ini kakak-kakak nurse tak tahu rugi kak. Baik ambil MC tidur. Kakak nurse, abang-abang male nurse mesti tahu jawapan ni. Tak tahu. Time ni dia nak panggil neighbor korang yang jiran-jiran korang yang nurse ke, yang apa orang cakap doktor-doktor ke, dia mesti tahu benda ni. Alamak, masa dah habis baru nak bagi idea. Tapi tak apalah. Jom kita sama-sama tunggu apakah jawapan kepada soalan nombor 7. Ingat, format jawapan haruslah diisi dalam bentuk nombor ataupun kalau rajin, eja lah. Jangan buat karangan, okey? Tak ada siapa nak cek esei korang kat sini. Tengok, ada 4 jawapan itu. 1, 2, 3 ataupun 4. Adakah Ara Damansara? Adakah Prince Court, Subang Jaya Medical Center ataupun Park City Medical Center? Mana satu pilihan jawapan anda? Jom sama-sama kita saksikan di paparan skrin anda. Wah, seronok saya. Bebas saya bergerak ni, Pak. Ya, nombor 2 lah. Nombor 2 Prince Court Medical Center. Seronok kakak nurse tu belum lompat dia. Yeah, SMC. Terpulanglah kak. Okey, thank you akak. Thank you adik, thank you abang. Kita nak ke soalan yang seterusnya. Soalan nombor 8. Nombor 8 ni apa pula soalan dia? Apakah slogan Ramsay Sime Darby Healthcare? People caring for people. Tengok banyak ada kat situ, delivering sustainable futures. Nombor 3 kita ada care for life. Jawapan nombor 3 kita ada care for life dan juga nombor 4 kita ada celebrating life. Nombor 1 pilihan jawapan dia adalah delivering sustainable futures. Nombor 2 people caring for people. So which one is the answer? You better be quick, you know. Nampak dia macam agak terkeliru di situ, macam mana nak pergi ni? Ni U-turn ke, patah kiri ke, patah kanan ke, patah balik ni? Terpulanglah. Korang tengoklah macam mana korang nak. Apakah slogannya? 1, 2, 3 ataupun 4? Nak hadiah senang-senang, soalan tak bolehlah senang sangat. Kita kena bagi sikitlah darah tu mendidih untuk fikir kan. Kita ada 3 saat lagi. 2, 1, 0. Jadi, anda yang dah key in jawapan,
tahniah saya cakap awal-awal, walaupun tak tahu betul ke tidak, tapi tahniah sebab anda berjaya mengejar masa untuk menjawab soalan tu tadi. Dan apakah slogannya? Slogannya mana satu? Adakah 1, 2, 3 ataupun 4? Kalau saya tunggu soalan seterusnya lah. Sebab saya pun rasa saya tak tahu jawapan dia ni. Apakah jawapannya? Saya bergelik bawah ni, orang tak nampak pinggang ke bawah apa jadi ni. Adakah 1, 2, 3 ataupun 4? Saya rasa nombor 2 lah. It's delivering sustainable future. Is it? No. It's people caring for people. Kita pun tengok kecil kat situ. Macam sini sampai ke Kajang nak nampak jawapan. Okey? Tapi tak apa. Okey, yang tak berjaya jangan bersedih. Kita ada soalan seterusnya baki, ada 2 soalan lagi. Pastikan anda jawab dengan betul, okey? Kita ke soalan nombor 9. Di manakah terletaknya Ibu Pejabat Saham Darby Berhad? Nombor 1 ada dekat Kompleks Kejuruteraan Traktors Puchong, Selangor. Manakala nombor 2 kita ada dekat Menara Saham Darby arah Damansara, Selangor. Atau adakah nombor 3 kita ada dekat Saham Darby Motor City arah Damansara, Selangor, ataupun dekat Wisma Saham Darby Kuala Lumpur, iaitu jawapan pilihan yang keempat. 24 saat. Mungkin abang-abang ada give up kepada soalan-soalan yang awal tadi. Jangan give up bang. Jangan give up. At least orang kata walaupun tak betul semua, janji ada yang betul. Mungkin anda berpeluang nanti wakil kami akan cari anda. Bang, tanya abang menang voucher bang. Tak seronok. Daripada monyok muka terus senyum kan. Jadi kita nak tengok adakah abang, akak, adik, jiran semua dapat jawab soalan ini dengan betul. Dan masa dah pun tamat. Di manakah terletaknya Ibu Pejabat Saham Darby Berhad? Ada 4 pilihan jawapan di situ. Dan pastikan anda semua bertenang sebab saya pun tak boleh bertenang dah. Sebab soalannya saya tengok dia punya build up makin lama makin susah ni. Macam biasalah. Kalau kita main game pun sampai ujung final boss pun susah kan. Bukan senang je nak menang. Jadi apakah jawapan yang betul kepada soalan ini? Jom kita saksikan di paparan skrin anda. Nampak? Dia punya anda tu agak comel. Anda. Saya perasan saya cakap saya comel. Pom pom pom. Suara tu berbunyi dalam telinga saya. Dia kata pom pom pom. Okey, jom kita tunggu apakah jawapan. Nombor 2 lah. Akak yang tekan nombor 3. Sorry Kak, nombor 4 pun salah. Nombor 1 pun salah. It's number 2. Dekat mana tu? Dekat Kompleks Kejuruteraan Traktors. Betul? Betul ke nombor 2 tu? Kan nombor 2 tu kan. Itulah, tak apa. Kita ada soalan yang terakhir. Okey, kita akan cuba untuk sajikan anda dengan soalan yang terakhir untuk sesi live trivia yang ini bersama saya. Okey, mungkin anda semua rindu dengan saya kejap lagi, saya tak tahulah, tapi tak apa, nanti tengoklah macam mana kan, esok saya ada lagi ke kan, doa-doa lah. Okey, tapi it's not about me, it's about we are giving you guys hadiah-hadiah yang sangat-sangat lumayan. Okey, jom proceed ke soalan nombor 10. Yang manakah antara berikut merupakan Kolej Pendidikan Penjagaan Kesihatan di bawah Ramsay Saham Darby Healthcare? Nombor 1 kita ada Ramsay Saham Darby Healthcare College. Manakala nombor 2 kita ada KPJ Healthcare University College. Nombor 3 kita ada Mahsa University. Dan nombor 4 kita ada Kolej Kejururawatan Pusrawi. Mana satu? Kadang-kadang mungkin jawapan-jawapan ni anda tahu tau. Apa yang membuatkan anda keliru, saya faham. Dia akan jadi macam, I rasa yang ni lah, I rasa yang tu lah, I rasa yang ni lah. Kalau agak-agak tak tahu nak jawab apa, guna teknik saya, pejam mata, tembak je. Tapi pastikan anda tekan tu nombor lah, okay? Mana tahu kena kan? Kena. Tapi kalau anda ambil tahu lagi bagus, okay? So kita sama-sama tunggu apakah jawapan kepada soalan ini. Ini juga merupakan soalan terakhir untuk live trivia kali ini. Jadi saya harap anda semua betul. Semua yang tengok live sekarang ni saya harap semuanya betul. Dan apakah jawapannya? Adakah ianya akan dipaparkan sekarang di skrin anda? Jom kita saksikan. Saya bulan kalau dibiarkan lagi menyanyi ni. Habis 3 album aku nyanyi tadi kan. Jom kita tunggu tengok apakah jawapannya. Dan jawapannya adalah nombor 1. Ramsay Saham Darby Healthcare College. Yes. Dan kita dapat tahu juga
ramai yang agak confused untuk soalan-soalan ini, tapi ramai lagi yang mencuba sebenarnya, which is thank you so much. Terima kasih banyak-banyak kepada anda yang meluangkan masa, yang mencuba, yang sanggup bertanya, ini apa. Apa pun kita ucapkan tahniah kepada anda yang memenangi untuk live trivia kali ini. Dan anda semua kita memang akui lah, memang hebat lah, saya salute lah. Oh, dahsyat lah, dahsyat. Korang memang dahsyat lah, okay? Alright guys, wakil kami akan DM anda sekejap je lagi. Okay, jadi jangan takut, jangan risau. Okay, yang menang tu confirm wakil kami akan cari. Dan terima kasih kepada penonton dan juga penaja kami Saham dan Berhad untuk sesi live trivia. Nantikan rancangan kegemaran ramai lepak je live pada jam 8.30 malam nanti. Nak tahu dengan siapa? Kena stay tune lah. Okay? Till then, saya Jiggy dan saya nak cakap bye-bye. I'm signing off. Ciao! Tambah ribut bila bank asyik call. Kad kredit lebih limit belanja awet dekat mall. Tak campur lagi hutang pemain kereta overhaul. Bila dah hilang sakit kepala, jangan risau kalau sakit kepala. Jangan risau Infamol kan ada. Satu je lega sakit kepala. Jangan risau kalau sakit kepala. Jangan risau Infamol kan ada. Satu je lega.
Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua yang di rumah ataupun di mana saja anda berada. Anda bersama saya, Ali Farhan sebagai host anda dan selamat datang ke rancangan Lepak Je. Okey, dalam rancangan ini kita akan lihat selebriti kegemaran anda semua melakukan challenge-challenge tertentu yang memang menarik seperti kita ada mukbang sambil jawab soalan-soalan dan juga lip sync battle, sesi soal jawab dan macam-macam lagi. Guys, kalau kita bagi tahu semua tak surprise lah. Jadi pastikan anda semua sentiasa saksikan rancangan Lepak Je di Minggu Saham Digital. Alright, okay. Guys, sebenarnya Ali nak share sikit lah. Sepanjang Minggu Saham Digital ni, 2,500 pemenang cabutan bertuah akan dipilih secara rawak untuk memenangi e-voucher Lazada bernilai RM50 guys. Jadi untuk menang, anda cuma perlu mendaftar di laman mikro kami di www.minggusahamdigital.com.my. Jadi pada petang ini juga, sistem kami telah pun memilih 500 pemenang cabutan bertuah. Nampak saya nak tunjuk 1,000 tapi 500 saja. Jadi sila periksa email anda dalam jam ini juga untuk ketahui jika anda terpilih. Okey, lepak je di bawah khas sempena Minggu Saham Digital PNB. Jom jadi celik tentang kewangan kita dan hashtag labur bersama dan tidak dilupakan juga Pro2 Building Cars People First. Memperkenalkan guest untuk esok sebenarnya guys. Kita ada Afiq Syazwan, kita ada Remy Ishak dan juga kita nak memperkenalkan guest untuk episod terakhir Lepak Je pada 23 November ini. Kita ada Dr. Sey Shazril serta Rosita Cik Wan iaitu Cik Ta. Okey, untuk penonton di rumah, jika anda ada soalan untuk tanyakan tetamu kita hari ini, hantarkan soalan bersama hashtag Lepak Je di ruang komen di bawah guys. Cepat guys, sebab apa? Kita akan pilih 3 soalan terbaik untuk ditanya. Jika soalan anda dipilih, anda akan memenangi e-voucher Lazada bernilai RM150. Jadi untuk memulakan episod pertama Lepak Je ni guys, tetamu pertama kita ni seorang pelakon, dia pelawak, pengacara, model, semua dia tapau. Jadi jangan main-main lah kalau nak tahu siapa tetamu selebriti yang akan lepak bersama saya hari ini. Kampung dia Kampung Hosbah. Daripada Napo Jitra, tak lain tak bukan Fikri Ibrahim. Alip, Mana kau? Saya belakang awak, Alip. Ini dah guys, kau jangan lagi. Aku takut SOP kau tahu tak? Aku takut kau tak tekam aku. Kita kena jaga distance kita. Ingat tu, kalau kau nak keluar ke mana-mana ke, SOP jaga apa semua. Penjarakan fizikal sentiasa. Penjarakan fizikal dan nurani lah. Ya. Ini dia. Kita tak lain tak bukan, kita ada Fikri Ibrahim sebagai guest kita. Okey Fikri, sekarang aku nak tanya lah. Sebab dalam segmen Lepak Je ni, kita ada segmen TikTok sebenarnya. Aku nak tanya kau, kenapa kau masih lagi tak buat TikTok? Saya sebenarnya tak apa yakin dengan diri saya. Tapi selepas tengok awak berbigo tadi, saya kembali yakin dan ada motivasi. Itulah. Tapi sekarang ni segmen TikTok lah. Sebab kita sebenarnya nak minta Fikri, sebelum kita nak lepak-lepak sembang apa, kita nak suruh Fikri buat TikTok lah. Minum apa tak ada TikTok terus? Tak ada lah. Okay. Tak ada. Nak minum kejap lagi boleh. Masalah dia. Tapi sebenarnya kita nak suruh dia. Sekarang ni ada challenge tengah trending, hashtag Summer Hate Challenge. Summer Hate Challenge. Daripada kalau kita TikTok tu lagu dia daripada Zico Fit Red. Pernah buat ke? Pernah tengok. Orang tengok. Buat tu tak pernah lagi. Okey, yelah sebab Fikri ni mungkin sebab dekat lawak solo dulu dia nombor 3 tau. 3. Kalau boleh jangan ulang lah nombor 3. Cakap pernah masuk je. Sebab yang kalah kita kena mention. Yang aib kita kena tunjuk. Baik. Baru kontroversi. Tunggu balik. Itulah dia. Walaupun tak menang tapi dia yang paling popular lah sekarang ni lah. Alhamdulillah up lagi. Up lagi. Dia pun yang paling kaya lah. Bahaya tu. Itu bahaya. Dan ambil perhatian. Itu bahaya ni. Aku kata kita pergi ke stage yang lagi satu. Silakan. Ke stage A. Ni stage untuk kita perform. Ini sebenarnya adalah pentas TikTok guys. Kalau korang nak tahu, inilah dia pentas TikTok. Sebab macam Adik cakap tadi, kita ada Summer Hate Challenge lah. So yang recently yang mungkin Fikri ada buat ke ataupun dipaksa buat TikTok antaranya dengan awak lah. Dengan awak juga saya dipaksa buat. Kali kedua saya buat dengan awak. Aku lupa dah rancangan lain lah. Rancangan lain kan. Saya tak sabar sebenarnya Alip nak tunjukkan kebolehan saya ber-TikTok. Okey, itu yang bagus lah, semangat yang kita perlukan lah. Tapi sebelum tu lah, kita kena warm up dulu apa semua kan. Sebab kalau Fikri nak tahu kan, sebenarnya bukan senang tau TikTokers ni. Nak jadi TikTokers benda susah tau. Bukan senang nak
Yang tu senang. Yang mana yang Oh, itu pelik tangan. Saya pernah buat. tak bisa sentuh, jangan sentuh. Tak, saya takut terbelit tadi sebab takut emergency. Faham. Emergency tak apa. Okey, kita sebenarnya nak tengok contoh dulu. Okey. Kita praktis kan? Boleh? Jom kita tengok dulu. Mana dia contoh tu? Jadi ni dia. Okey. Oh, sebenarnya kan, kalau tadi kita dah tayang sekali kan. Sebenarnya nak tiru tarian TikTok ni, dia kena tengok 50 kali lah. Memang 100 kali pun belum tentu. Untuk golongan beginner ke macam kita ni kan. Saya ingat yang last tu je. Okey, tak apalah. Tapi apapun mungkin kita boleh try praktis dulu. Boleh, silakan. Awak tunjuk saya first step. Saya pun tak apa sebenarnya. Jujur cakaplah. Okey, lagi sekali kita play video. Tak ada yang lagi susah ke? Yang tu yang paling senang sekali. Jom kita tengok. Mana dia? Saksikan. Okey, dapat. Alright. Itu dia. Kita dah hadam apa semua. Okey, Fikri pun macam dah bersedia dah. Saya Okey. tahu yang ni Kakak dapat hafal lah step dia. Mesti boleh. Simple lah. Simple. Benda simple lah. Silakan. Kata pelakon. Saya geram betul lah bila orang cabar saya. Saya sebab di belakang lelaki ada perempuan? Bukan. Okey. Di belakang Fikri ada saya lah. Okey. Okey. Kita tadi Okay. Right. Kamera kat mana? Kamera situ. Kamera sana. Okey. Okey, music ready guys. Oh, jahanam ni, Dip. Bagi kan. Yes, itu dia. Awak tak cakap kat saya awak nak masuk macam ni. Tadi saya nak masuk terowong karak tu. Tiba-tiba saya tak perasan. Saya ada step belakang. Itu dia guys. Jadi kita nak ucapkan tahniah lah kepada Fikri kerana persembahan yang cukup panas. Yes. Dan membahang. Itu dia hashtag sama head challenge daripada Fikri Ibrahim dan juga saya. Rasanya Fikri ni kita dah boleh mula kerjaya dekat Korea lah. Boleh dah. Walaupun kita ni muka Hindustan, saya Vietnam. Boleh, tak ada masalah. Kita boleh masuk pasaran Korea. Boleh touch-up. Okay guys, kita kembali selepas ini. Sebab kita nak berehat sebentar, ambil nafas juga. Mengah dah ni. Penat ni. Okey, kata-kata daripada menaja ni kita dengarkan, jangan ke mana. Plavets Effervescent Glow dengan rumusan istimewa glutathione, vitamin C dan E sebagai antioksidan, khas untuk perlindungan dari radikal bebas. Untuk wanita hari ini yang moden, aktif dan berkeyakinan, kejeritaan yang terserlah bermula dengan Plavets Effervescent Glow, inspirasi kejelitaanmu.
Yes, apa khabar semua penonton-penonton? Lepak je. Okey, sekarang ni kita bersama dengan Fikri Ibrahim. Macam tadi kita dah buat TikTok challenge dah. Kita dah pancit sikit lah. Simple, benda tu simple. Lah. Bagi saya kita buat last. Betul kita simpan so, bila kita buat yang depan, aib kan tu betul simpan lah. Kita mengah sikit lah guys. Okay guys, selamat kembali ke rancangan Lepak Je, di mana kita akan tonton selebriti kegemaran anda semua melakukan challenge-challenge tertentu yang memang menarik. Macam tadi Alex cakap, TikTok kita dah buat, dah settle. Kepada penonton kita di rumah yang giat menunggu pengumuman cabutan bertuah, inilah waktu yang dinanti-nantikan guys. Sistem kami telah memilih 500 pemenang cabutan bertuah hari ini. Dan setiap pemenang cabutan bertuah ini akan menerima e-voucher Lazada bernilai RM50. Ada mic. Tak payah nak sangat ada mic. Sepanjang minggu ni sebenarnya Vicky kan 2,500 pemenang cabutan bertuah akan dipilih. Kalau anda belum mendaftar, daftar sekarang di minggusahamdigital.com.my dan kita orang akan umumkan pemenang-pemenang sepanjang minggu ni lah. Ini baru permulaan lah sebenarnya sebab ini hari first. Kita akan live sampai hari Selasa minggu Kalau depan. macam ni saya tak pergi kerja dah depan Facebook live. Itulah silap. Han jadi guest buat apa baik balik. Aduh, nak pakai host tak? Tak adalah. Okey, saudara dan saudari yang baru je join rancangan live kami, dalam setiap rancangan Lepak Je kami akan bertemu dengan selebriti popular seperti Rosita Cik Wan dan juga Remy Isak dan banyak lagi. Tapi hari ini kita kembali bersama dengan inilah dia Fikri Ibrahim, seorang pelakon, pelawak, pengacara, model dan TikTok challenge, dan insya-Allah tahun depan mungkin menang award lah. Amin. Itulah dia sebab baru-baru ni baru kalah kan. Terima kasih. Alip ya, terima kasih. Tak. Itu pun kita dalam skrip juga tu. Terima kasih kepada mak, rakan-rakan yang lain. Tak. Kalau cuba rehearsal. Rehearsal. Okeylah, tak apalah. Saya memang setahun sebelum rehearsal. Setahun sebelum kan? Dah 3 tahun dah rehearsal ni. Aduh. Okey Fikri. Kita nak tanya pasal kerjaya dululah. Baik, kan. silakan. Sebab baru-baru ni dengar cerita siri web bertaraf antarabangsa The Bridge, lakonan Fikri dengan Brompalare. Yes. Silap lah. Selain Brompalare kita ada Wan Hana Fisu, kita ada Rebecca Lim, kita ada Aryo Bayu Indonesia. Yes, nampak tak? Semua daripada Singapura, daripada Indonesia semua. Daripada Filipin pun ada telah pun dicalonkan untuk beberapa awards untuk 25th Asian Television Award. Yes. Dan yang terperanjat juga, mungkin dia orang silap ke apa, Fikri sebenarnya telah mendapat pencalonan dalam kategori Best Supporting Actor. Betul ke tidak? Ya, bila saya dah bayar itu alhamdulillah. Itulah dia. Kalau kita tak kita dah usaha tapi tak pergi, kita guna kabel. Itu je kita. Itulah cerita dia. Okey, kalau kita tengok lakonan Fikri dekat The Bridge ni, cerita dia macam serius sikit kan? Serius. Crime action. Asian crime ke crime action? Asian crime, something like that lah. Lebih kurang. Saya dah go international, kalau tu salah malu tu. Tapi sebenarnya, yelah, kalau kita tengok latar belakang Fikri dulu pelawak. Lepas tu tiba-tiba jadi macam model pun ada, jadi duta, lepas tu tak masuk drama rezeki. Alhamdulillah. Lepas tu tiba-tiba memang sekarang ni memang ke arah drama ke, memang watak semua serius ya, nak jauh daripada komedi ke macam mana? Bukan nak, tapi tu job yang dapat dulu. So guys, kalau dah terpaksa tu buat je lah. Tapi alhamdulillah, memang cantik ke tak cantik ya? Cantik on. Cantik on. Okey, kalau kita tahu juga Fikri ni sebenarnya baru berumur 26 tahun lah. Tarikh lahir berapa? 16/94 lah. Tapi dia memang dah berkecimpung dalam bidang perniagaan kan. Boleh cerita sikit lah Fikri? Macam mana tiba-tiba macam Ham berlakon, melawak pun sekali apa, tiba-tiba masuk bisnes pula? Okey. Sebenarnya Alip, saya minat berniaga ni daripada kecil. Jadi bila study tu saya hentikan seketika. Dulu saya ada buat lobby kat Kedah. So lepas masuk lawak solo, kemudian dapat peluang berlakon dalam beberapa projek, saya kumpul duit. Dari situlah saya memula balik berniaga. Saya buka salon saya, buka barber saya, kemudian saya buat BBC produk untuk vitamin C. Yang last kali saya baru buka adalah studio, green screen studio, photoshoot studio. Tak, yang dekat potong rambut tu kat Hairfix Hairfix. Kat Setapak masih buka lagi? Dia dah pindah ke Putrajaya. Okey. Yang tu salon kan? Apa nama dia? Salon Dashing Diva Putrajaya. Tapi sekarang ni dengar macam salon tu lebih macam pada wanita apa semua. Ya, saya memang khaskan untuk wanita dan ada ruangan khas untuk wanita berhijab. Itu yang istimewa. Yelah, lagi-lagi sebab dengan SOP yes. Okey. So sekarang ni kita nak tanyalah, selain daripada tu kan, selain daripada bisnes apa semua kan, mungkin tahun 2021 ni apa plan Fikri lah? Nak fokus yang mana satu lah, bisnes ke ataupun drama ke ataupun Alhamdulillah 2020 ni tahun yang mencabar bagi saya. Banyak projek-projek kita terpaksa ditangguhkan, tapi dalam masa yang sama Alhamdulillah kita ada bisnes kat situ. Saya fokus dulu 2020 ni. 2021 mungkin saya akan lebih
lebih fokus kepada lakonan balik. Okey, dari segi kalau macam tu lakonan lah. Habis bisnes macam mana? Ongoing Ya, jugalah. sebab kita ada manager yang kita buat letak kat situ, kita latih. Alhamdulillah manager ni sangat-sangat kerja keras. Ui, Ya. bukan manager tu kuli. Tak ada lah. Manager berbayar lah Ya, kan? dia berbayar. Alright. Kadang-kadang ada jugalah buat kerana Allah. Niat tu yang penting kan. Niat tak menghalalkan cara. Betul. Itu dia. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, kita dalam ceramah. Ya. Okey, Fikri, selain daripada tu, ada buat pelaburan ke apa ke? Saya ada buat beberapa pelaburan jangka pendek, jangka panjang. Bagi saya pelaburan ni penting sebab kita tak tahu sampai bila kita mampu bekerja. Kita tak tahu sampai bila kita ada kudurat untuk bekerja. Jadi saya nak at least kurang-kurangnya bila saya dah sampai tahap 40 ke atas tu, saya ada satu jaminan yang kalau jadi apa-apa kat saya, keluarga saya ada duit untuk belanja. Bagi saya penting sangat menabur ni. Dan pentingnya ada Minggu Saham Digital ni untuk kesedaran kepada itu semua. yang pentingnya. Tapi Fikri masih tak dipanggil SPRM lagi Alhamdulillah tak. Alhamdulillah. Saya depa tak panggil 40,000 satu malam. RM40 pun belum tentu dapat. Saya cuba jugalah. Yang tu kes lain lah. Tak ada, kita nak tanya sebab ada peminat-minat tanya soalan tu kan. Fikri ni tak terlibat ya? Tak terlibat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, soalan seterusnya lah. Okey, ini mungkin kita nak tanya pasal hati ke hati. Saya kalau cerita pasal hati ke hati. Jangan tidur tu. Relax tu. Ini bukan mahal. Okey. Sofa ni selesa. Selesa kan? Saya tahu. Mahal. Itulah dia. Okey. Ciri-ciri teman istimewa Fikri lah. Sebab peminatnya, kira peminat Fikri pun tanya-tanya. Siapakah puteri yang berada di hati Fikri sekarang ni? Saya tertanya-tanya, peminat tanya ke awak yang tanya sekarang ni? Awak pandai sangat ni, saya risau. Kalau awak tak ada lagi, saya masuk line. Tak ada, peminat tanya. Baik, sebenarnya belum ada. Okey, saya mencari seorang yang boleh faham saya, boleh terima keluarga saya seadanya dan menerima saya kalau saya bukan seorang selebriti. Yang penting satu lagi, saya suka kalau dia pandai sikit daripada saya. So ada give and take kat situ. Ada hari bodoh saya kan. Tak, saya rasa hari-hari tu. Ya, terima kasih lagi sekali Alip ya. Awak host seorang lah. Jangan, kita bayar ni. Okey. Alright. Dapat kira masih mencari lagi ya? Masih mencari. Siapa ni boleh email kat saya. Bagi IC apa sekali kita check ada blacklist ke apa. Kalau blacklist kita tak nak terima lah. Tapi Kak B kata kan, Puan Zaleha kan, Mak Fikri kan kata hari tu dah jumpa dah wanita pilihan yang bertudung tu. Tak jadi. Sebab dia ada sangkut PTPTN. Memang saya kalau boleh cari yang kerajaan lah sebab nak apply government, kerja government. Itulah dia kan. Okey. Selain daripada tu, kita nak tanya jugalah. Sebab soalan-soalan daripada peminat ni agak Ni siasat awak ni, awak yang buat soalan ni. Saya ke? Tak adalah, kita nak tanya jugalah Fikri kan. Kita tanya relax-relax lah. Sebab kita tengok dulu Fikri kan bermula dengan daripada UiTM, betul? Ambil apa? Meskom. Daripada UiTM Shah Alam. Lepas tu degree. Degree apa? Advertising. Oh ya ke? Yes. Nampak bijak kan? Biasa cakap advertising. Tu lain. Saya cek itu. Awak ni graduan jurusan hati wanita. Smooth. Saya memang pandai juga menjaga hati wanita-wanita di luar sana. Macam saya cakap, boleh email ke saya. Ya. Kalau esok free pun boleh beritahu. Tuan-tuan, inilah ciri-ciri buaya ya. Tak, maksud saya inilah. Ini apa? Maksudnya tak apa Alip, teruskan saja. Okey. Benda betul. Kita tak payah cakap kan. Okey. Alip. Okey. Lagi satu saya nak tanya. Kalau dulu Fikri bawa C70 je guys, PP9651. Awak bagus research. Dulu dia bawa ke Padang tu, kat kampung Ospa tu, depan UTC rumah dia. Itulah yang dibanggakannya pun. Kira macam kalau TC tu kira macam seolah kita lepak kat Bangsa Hill. Ya betul. Sekarang ni Hypermotard ada, Toyota Harrier, Y suku biru semua. Saya rasa awak sebutlah semua account. Jangan risau, LHDM tak tengok. Okey, nasib baik. Sekarang ni macam mana bila Fikri dah berada daripada yang dulu, tiba-tiba diberikan rezeki, Tuhan berikan peluang apa semua kan, berada di tapak yang di mana Fikri berada sekarang. Macam biasalah, saya bongkak dan saya dah tak faham apa Kedah. What is Kedah? Right?
I don't know what is itulah dia nasi tuan-tuan. Yes, nasi kandar. What is nasi- that? Wow. You. Come on. Saya sama je. Sebab Fikri sekarang, kalau dulu orang Kedah selalu makan nasi kandar apa semua, dia tak. Dia makan nasi Arab guys, dekat The Curve dia beli. Yes, basmati. Nampak tak? Itu orang lupa dah kata. Yes, come on. Tapi serius lah. Macam mana? Ya, Fikri. Dulu perbezaan yang sekarang saya rasa bagi saya sama saja. Mungkinlah sedikit perbezaan tu dari segi sambutan orang lain. Kalau dulu tak ada orang kenal, tapi sekarang bila orang kenal tu alhamdulillah rezeki bagi kita kan. Tetapi yang lain tu saya rasa sama je. Kehidupan saya sama je. Dan sekarang ni alhamdulillah saya bersyukur ramai peminat-peminat sentiasa mendoakan kita. Oh ya Tapi kenapa payment makin mahal lah? Ya. Kata bersyukur. Tak, kata bersyukur. Patutnya payment ala kadar je lah patutnya. Sebab tu bukan saya letak. Bukan. Nampak saya tak menggunakan teknik manager. Ini jawapan artis biasalah. Setiap kesalahan dia orang lakukan, dia akan salahkan manager lah. Sebab tu kita hire manager. Ya, betul. Yes. Padahal kita yang letak tu. Yes. Ini pula ada pula. Fikri pandai berbahasa pandai berbahasa ke multi language ke? Yes, saya dulu study sebenarnya sebelum saya ke ITM Shah Alam, saya ke France. Oui. Yes, Khan. Est-ce que vous parlez anglais? Je m'appelle Fikri. Je m'appelle. Je suis acteur. Oui. J'habite à Damansara. Oui, si bon. Yes, si bon. Oui. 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 Non. Yeah. Ada toi? Ada toi? Ada toi? Anda kure? Watashi wa fikuri. Tak, serius lah. Memang boleh. Saya boleh berbahasa France 3 ayat tu je tadi. Itu yang saya rasa tertanya-tanya lah. Betul ke Fikri ni? Sebab saya muka macam ala lain Hindusan. Okay. Bunyi Kedah. Bunyi Kedah. Mungkin tak. Thailand saya tak pandai tapi dengar tu faham-faham je lah. Cuba. Araiwa, kin arai, pai lokpan, pai nai. Ui. Kulup medai. Ya, saya nak tanya, itu bukan mencarut Bukan. Okey. Boleh saya mencarut? Boleh saya mencarut? Jangan. Saya baru nak mencarut tadi. Bila last kena gam dekat TV? Tak. Okey. Maafkan saya. Okey guys, kita dah banyak mengarut sebenarnya. Okey, akhir sekali, apakah azam Fikri tahun 2021 ni? Kita nak sampai ke penghujung dah. 2021 azam saya pastinya mengharapkan sesuatu yang lebih baik daripada diri saya. Jodoh lah kan? Jodoh insya-Allah. Kalau ada cepat-cepat, kalau lambat pun tak apa, saya tunggu. Tetapi saya mengharapkan diri saya lah sendiri berubah ke arah lebih baik dan jangan menyalahkan orang lain. Itu dia. Yang penting mana-mana kecaman ke ataupun pengarah-pengarah di luar sana yang mungkin nak ambil drama, beri peluang kepada Fikri lah. Ya. Sebab Fikri masih terbuka lah lakonan. Saya masih terbuka, ada je. Alhamdulillah. Itu yang penting lah guys. Okey, sekarang ni kita sebenarnya ada ujian minda sebenarnya. Dengan soalan pantas kita nak uji. Saya ingat dah habis nak balik. Belum. Kita nak tengok sebab tadi memang awak kata tak senang nak dapat payment kat sini. Awak ni kenapa macam asyik daripada tadi cerita pasal payment. Okey, kita apa teruskan. Okey, saya teruskan. Uji minda saya sekarang. Kita nak uji IQ Fikri lah sebab dia kata dia graduan tadi kan daripada UiTM Shah Alam kan. Kita jawab soalan ini dengan pantas. Kena pilih dua lah. Yang mana awak lebih gemar. Boleh? Ui. Okey. Alright. Okey, soalan pertama. Gadis lebih suka gadis bertudung atau gadis free hair? Bukan soalan di situ Bukan. Awak nampak tak? Saya improvise. Alright. Wow, saya lebih suka kedua-dua. Sebab saya ada 4-0, saya ambil dua-dua. Pilih satu. Saya susah jawapan awak. Saya tak kisah dia bertudung ke tak, nanti saya akan tudungkan dia. Okay. Ini tak menjawab soalan ni. Ini tak pantas ni. Okey. Suka Siti Nordana ataupun gadis bernama bermula S? Awak memang nak nanya saya ya? Tak, kita tanya. Peminat tanya tu. Saya memang suka gadis berhuruf S, Siti Nordana. Bukan. Siti Nordana lain. Tolong next. Okay, next. Okay, next. Suka drama atau filem? Filem. Okey. Payment dua-dua suka. Dua-dua suka lah. Okey, kalau dari segi kerjaya, suka berlakon drama ataupun filem? Filem Okey. Suka pengarah, bukan pengarah minta maaf. Okey, nasib baik awak minta maaf. Nasib baik awak minta maaf tadi. Suka Michael Jackson atau Michael Jordan? Saya suka Michael Jackson. Yes. Bukan Michael yang seorang. Bukan. Michael Jackson is the best. Okay. Right. Alright.
Tolong bagi yang menguji lagi boleh tak? Yang menguji lagi? Yang menguji. Kita rasa tapi kita... kalau soalan yang tadi tu lepas lah. Lepas? Lepas. Okey. Saya rasa itu sajalah. Sebab kita dah nampak IQ dia tak mana lah. Okey, itu saja soalan ujian pantas kita lah. Sekarang ni kita akan ke sesi soal jawab pula bersama peminat pula. Kita akan pilih 3 soalan daripada penonton di rumah untuk ditanya kepada tetamu kita hari ini lah. Baik. Macam dia cakap tadi, kita akan pilih 3 soalan yang terbaik dan diorang akan dapat cepu emas juga. Ada hadiah juga menanti mereka. Okey. Soalan pertama. Soalan daripada Amira Zarana. Amira Zahra. Saya tambah sikit. Okey. Fikri ada buat dana kecemasan tak? Jika ada, boleh share macam mana nak konsisten simpan untuk dana kecemasan. Sebab saya kadang-kadang terbabas, rambang mata bila Lazada buat sale. Ini ke pasar shopping online lah ni. Okey, saya macam ni. Setiap gaji saya untuk bulanan tu, saya akan pastikan 30% tu saya simpan dulu. Yang lain tu saya nak belanja apa, tak kisahlah. Sebab saya takut, saya tak disiplin. Sebab tu bila saya ada banyak kad, orang kata banyak duit. Tak. Kita banyak kad tu, kita splitkan duit kita supaya pembahagian tu kita tahu. Ini duit kereta, ini duit rumah, ini duit doli, ini duit api air. Yelah, sebab dia pun duduk pun, jiran dia siapa? Syariah Al-Haddad, Dayang Faizah, Hilmi Zaini. Kat mana Armani Apartment tu? Armani depan. Saya pakai alamat tu lah, nak nampak kaya. Ya, itulah dia. Artis kena menunjuk. Yes. Soalan daripada Junika. Macam mana sebut tu? Junika NMN. Fikri, apakah plan kewangan yang Fikri buat untuk kehidupan dan kewangan jika COVID-19 ni berlanjutan? Sebab tu lah bila kita tengok hari tu pada mula-mula COVID, barber saya dekat Sapak nak hampir tutup sebab kita diversify, kita bawa kepada Putrajaya sebab sewa tu tak tinggi sangat. Dan macam sekarang, kalau dulu kita fokus kat barber tu, sekarang kita terpaksa buat cabang lain. Kena diversify, kita tak boleh tunggu je. Saya suka tengok ada satu kedai restoran ni, apa yang dia buat, dia ubah menu dia. Ya, betul. Benda KBB ni supaya bersesuaian. Kita kena orang kata fleksibel lah, ikut keadaan lah. Okey, soalan terakhir, soalan daripada Eni Fitri, bukan Eri Fitri. Saya ingat Eni Zakri tadi. Kejut juga Eni Zakri tu ni juga adik kan? saya ni. Soalan kepada Fikri Ibrahim, apakah perkara pertama yang anda akan lakukan apabila bebas daripada COVID-19 ni? Saya akan peluk awak sepuas hati. Kalau macam tu tak payah dulu. Sekarang boleh. Tapi tak boleh SOP. Tak boleh SOP. Saya nak peluk cium awak. Saya dah lama gerak tengok ni. Saya rasa macam gangguan kat sini. Gangguan seksual kat sini. Saya rindu kawan-kawan saya. Ya, betul. Jangan salah faham ya guys. Terima kasih kepada mereka yang menghantar soalan anda kepada tetamu kita. Soalan dipilih tadi bakal menerima hadiah e-voucher bernilai RM150 daripada Lazada guys. Wakil kami akan menghubungi anda melalui DM sekejap lagi. Kalau tak dapat, DM Fikri ya. DM saya. Ya, betul. Okey, sebab dengar kata dia pun pemurah. Sebab dulu prank ramai yang minta ni kan, minta bantuan apa semua kan. Okey. Terima kasih banyak kepada Fikri Ibrahim kerana Fikri datang lepak kat sini. Kita gurau-gurau je tadi kita tak ada hard feeling apa semua kan. Korang jangan pula lah tiba-tiba nak kecam ke apa. Kita gurau. Kita bergurau sahaja. Tak ada apa-apa double meaning ke apa ke. Tak ada kan. Kita bergurau sahaja. Ya, kepada penonton, jom kita sambung lepak je dengan tetamu kedua kita pada hari ini yang juga tak kurang aktif. Nak tahu siapa, jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini bersama seorang lagi tetamu istimewa, yang lagi periang, yang lagi popular, yang lagi best kalau kita lepak, yang sebelum itu. Sambung. Okey, tapi sebelum itu jangan lupa untuk mencari kod tersembunyi dalam setiap rancangan Minggu Saham Digital PNB. Layari www.minggusahamdigital.com.my guys untuk menebus kod anda. Lebih banyak kod yang anda jumpa, lebih tinggi peluang untuk anda memenangi hadiah utama, iaitu sebuah Ford Ranger 2.2 liter. Serius boh. Okey, nak tahu apa kod untuk rancangan ni, kena layan lepak je sampai habis. Kita jumpa sebentar lagi. Assalamualaikum. Tambah ribut bila bank asyik call. Kad kredit lebih limit, belanja awet dekat mall. Tak campur lagi hutang pemain kereta overhaul. Bila dah hilang sakit kepala, jangan risaukanlah sakit kepala. Jangan risau, Yufamol kan ada. Satu je lega sakit kepala. Jangan risaukanlah sakit kepala. Jangan risau, Yufamol kan ada. Satu je lega.
Introducing May by Maybank to you, a new app that'll help you sort things out. It automatically tracks and categorizes all your spending so now you can focus on the things you love. Like that big trip that you and your friends have been talking about, that you can save for by yourself, or even better, why not save for it together? And when it's time to hit the road, it can even help you sort out payments. It's gotta be me. In life, you can do things their way, or you can do things your way. Hello, Assalamualaikum. Selamat kembali ke rancangan Lepak Je. Ya, program di mana anda bersantai bersama saya Ali Farhan sebagai host anda dan juga tetamu-tetamu selebriti yang akan membuat challenge-challenge yang menarik lah. Macam tadi kita baru je buat TikTok challenge dengan Fikri Ibrahim. Walaupun agak berterabur tapi harap korang maafkanlah sebab kita orang ni newbie lah. Dan juga rancangan ini dibawakan kepada anda oleh Minggu Saham Digital PNB dan juga SIME Darby Saham Derby Plantation Berhad, pengeluar minyak sawit diperakui mampan Certified Sustainable Palm Oil terbesar di dunia. Juga jangan lupa kepada penonton kita di rumah, sistem kami telah pun memilih 500 pemenang cabutan bertuah hari ini guys. Jadi setiap pemenang cabutan bertuah ini akan menerima e-voucher Lazada bernilai RM50 guys. Jadi jika penonton sudah pun mendaftar di www.minggudigital.com.my, silalah periksa email anda dalam jam ini juga untuk ketahui jika korang terpilih. Jadi tetamu kita yang seterusnya, kalau bab sihat, bab cergas, memang dialah jago guys. Tanpa membuang masa lagi, jom kita perkenalkan Nana Al-Halik. Hai, mana nak jalan? Hello. Kena TikTok loh, TikTok macam mana? Tak aku lah. Ini dia. Aku sebenarnya rasa segan sebenarnya duduk sebelah dia ni. Sebab dia lagi fit daripada aku. Mana ada, tengok ada bicep je. Tak ada. Ini propa je. Propa je lah. Ini guys. Inilah dia usahawan, pengacara, apa lagi. Semualah dia sekarang ni. Duta-duta produk sport semua. Apa khabar, Nana? Baik, sihat. Semakin sihat nampak? Semakin sihat. Macam Perli tu. Dia kalau kita tanya, makin sihat, dia lain tau. Ya ke? Kita rasa offended. Ya ke? Tapi tak apalah, gurau-gurau je lah. Okey, sebelum kita nak borak-borak ni, kalau penonton di rumah ada soalan untuk Nana, hantarkan soalan bersama hashtag Lepak Je di ruang komen di bawah lah. Sebab apa? Kita akan pilih 3 soalan terbaik untuk ditanya dan anda akan memenangi e-voucher daripada Lazada bernilai RM150. Banyak tu. Banyak. Jadi jangan lepaskan peluang lah. Jadi sebelum kita start kita punya challenge kan, macam tadi Ali dah suruh Fikri buat TikTok. Oh ya ke? Macam Nana, janganlah. Janganlah TikTok. Saya seorang yang kita lain sikit lah. keras. Kalau TikTok bosan. Kita nak macam, you biasa tahu dengan mukbang tak? Mukbang. Tahu? Kalau dekat Korea tu yang kalau kadang-kadang dia makan banyak-banyak tu, itulah challenge yang macam. Okay, super excited, sangat teruja. Tak sabar, jom makan. Mana tak excited, makan free. Mestilah, saya tak makan. Korang je ingat saya tak kuat makan. Okay, challenge dia adalah mukbang pedas lah. Dengan dia ada twist sikit lah. Sebab apa kita akan interview awak sambil awak mukbang. Okay. Selama 15 minit boleh Boleh? Boleh. Tapi jom. sebelum tu kita... Sekarang ke? Kita kena baca doa makan dulu. Baca sekarang ke? Tak adalah. Okey, kita bersilakan. Jom kita ke pentas mukbang guys. Ini dia. Tak sabar nak nampak dah ni. Ni apa ni? Tak, saya rasa macam kita tengah date kat sini tau. Silakan duduk. Tapi sekarang sebab saya tetamu. Awak nak duduk mana? Mana? Sinilah kan? Okey, sini. Saya kena gentleman lah kan. Terima kasih. Ini kalau bini aku nampak ni. Habislah kau. Habislah. Okey, alright, ini dia. Okey, sekarang. Nampak macam pedas. Ini nama dia sistem tak adil awak. Kata mukbang pedas memanglah challenge untuk dia. Tapi sekarang ni yang lagi sakit bukan dia. Kenapa? Alip lah yang tengok makan lagi ni. Bawa lagi satu, bagi dia makan juga dengan Tak ada. Tak apalah. Awak makanlah sebab saya dah makan. Tadi awak kata tak makan kan. Tapi
tadi dah makan. Oh, ya ke? Oh. Tadi dah makan? Tadi dah makan dah 2 pinggan. Oh. Satu awak, satu yang tersayang ah. Tak tahu ke? Dia bawa tak tahu, guys. Saya tak tahu lah apa awak cakap kan tu. Tak tahu kan. Itulah okey nak tanya. Nana biasa makan pedas ke tak? Biasa makan pedas, tapi bila buat mukbang ni kita tak tahu lah level pedas dia macam mana kan. Ni pedas nak mati kan? Tak adalah pernah nak mati kalau tu kita dah sediakan ambulans lah. Jangan risaulah. Okay. Sebab kita memang SOP apa semua kita jagalah. Okey. Kita mungkin sebelum kita mulakan ni mungkin nak kata menyesal ke ataupun nak tarik diri dulu ke apa ke? Tak nak. Okey boleh. Nak baca doa je, tak siapa nak makan lah. Okeylah. Okey, kita baca doa. Okey, then boleh start and then Alik akan tanya soalan dah. Aku tak sendawa. Alamak. Ni siapa yang makan? Aku kenyang bila tengok dia dah makan. Aduh guys, sorry tersendawa pula. Sebab apa dia tengok orang makan. Okey, jemput makan. Okey, sekarang ke? Boleh makan. Nampak tak? Kita dah baca doa tadi. Hai, diorang sediakan aku sudu je. Tak baik tau korang. Tak apalah, makanlah. Kita makan. Patutnya benda ni kena two ways tau. Aku tanya kau tanya aku. Tak apalah, boleh lah. Makan dulu. Okey, Alik akan sebab macam Alik cakap tadi, selain mukbang challenge ni kita akan interview juga lah. Tak adalah, cuba test dulu. Okey. Okey. Pedas. Pedas? Pedas, ya Allah. Wih. Bukan. Macam mana? Ini mahal tau. Kita import daripada Korea tau. Ya ke? Okey, boleh. Kita boleh makan. Boleh ke? Tak, aku rasa serba salah tau sekarang ni. Alik sebenarnya rasa serba salah sebab yang kepedasan dia tau. Lepas tu nak jawab soalan nanti dia. Tak apalah, kita tanya je lah. Boleh. Jawab, kalau you boleh jawab, you jawab je lah. Kita teruskan. Okey, soalan pertama kita nak tanya lah. Pernah tak masa dulu waktu sekolah dulu you pura-pura tidur ke apa ke bila yelah masa cikgu tengah mengajar ke apa ke? Takut nak jawab soalan ke? Pura-pura tidur? Tak pernah. Tak pernah? Ui, baguslah dia ni. Okey. Dan student contoh. Student contoh. Guys, minta korang semua stok dia. Kita check dia student contoh ke tak contoh. Biasanya kita tengok, kalau kita tengok dia buat apa exercise sport tu apa semua kan. Ini confirm kaki lompat pagar ni. Betul tak? Kenapa kau tahu? Tahulah, tengok kaki dah tahu dah, see the leg lah. Kan? Okey, next question lah nak tanya. Pernah tak orang kata macam yelah mak cakap nak keluar ulang kaji rupanya pergi dating ke apa ke? Menggunakan alasan kononnya nak belajar pergi dating? Ulang kaji pergi dating selalu kat playground. Wih. Kat playground bawah slide tu apa? Gelongso. Selalu banyak kali. Tak, kau buat apa kat taman tu? Aku risau betul lah. Hey. Pernah kena tangkap Jais ke? Tak pernah. Okay. Tak pernah. Alright. Biasalah budak-budak sekolah kan. Biasanya macam kalau dating nak pergi mana. Jadi jalan nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4 tu kan taman permainan. Dating situlah kan. Tapi macam dulu zaman kita kan mungkin mobile phone tu tak ada apa semua kan. Dulu you dating selalu pakai dekat ni yang station bus tu. Bukan situ, kat rumah Gayut. Oh, patutlah bil rumah mak dia mahal. Memang kena kerja Okey, nak tanya next. Kalau you dari segi makan ni kan, mi boba ataupun aiskrim nasi lemak you akan makan. Makanan pelik-pelik sikit. Mi boba, yang mi dengan yang boba tu kan yang selalu kita minum air tu kan. Ui, pedas dah. Buka. Ya Allah. Sebab tu aku rasa bersyukur guys. Sebenarnya aku tak makan benda ni lah. Sebab inilah dia dikatakan challenge sebenarnya. Okey, mi boba ke ataupun aiskrim campur nasi lemak? Dulu tak pernah, tapi aiskrim. Aiskrim nasi lemak? Okey, kalau nak keluar tengok wayang, cerita seram ataupun romantik? Dulu tak suka. Oh iya ke? Dulu tak suka, tapi I suka action. Tapi di antara dua ni, I akan romantik lah kot. Sekarang tu takut lah. Tapi kan, mungkin orang yang salah, mungkin yang tak jumpa Nana Al-Halik ni apa kan. You ada tak orang kata macam you mungkin sombong ke apa ke? Selalu you all. Kenapa you all selalu cakap I sombong Dulu aku jumpa dia for first time pun. Dia tak layan aku guys. Ya ke? Nampak? Mana ada I seorang yang very chatty-catty, okay? Yes.
Tak, dulu kita jumpa dia lah dekat Laureus Award apa semua kan. Itu pun kalau you ingat lah bendanya lah. Ingat. Dulu malu. Oh, dulu malu lah. Malu. I seorang introvert. Oh, ya? Dulu Okay. lah dah kenal. Korang tu mula-mula I macam tak betul cakap. Itulah sebab itulah dia jadi host, dia jadi duta semua kan. Semua produk-produk sukan dia tapau. Kalau nak dapat diskaun, mintalah DM dia lah. InsyaAllah saya akan bagi. Mana maunya, jangan menipu lah dekat sini. Bila tipu masa, ya kita ikut season lah. Sekarang ada 60%. Nanti saya share. Okey, next. Okey, betul atau tidak Awak pernah tak mandi lepas habis senam ataupun teruskan terus pergi kerja terus je? Tak mandi apa semua? You boleh tak? Selalu. Okey, aku jauh sikit lah. Aku rasa dia tak mandi ni guys. You mandi ke tak? I mandilah Ya? dalam rumah. Okey. Duduk balik. Tak adalah kadang-kadang. Ha. Macam you kan kabut kan? Ha. Dah peluk-peluk, tiba-tiba macam ada something nak kena attend. Memang you nak ketiak je lah. Yes, sebab itulah kepada laki-laki di luar sana kalau jadi boyfriend Nana ke apa ke, bersedialah untuk habiskan duit untuk beli perfume lah. Sebab benda tu yang akan dia beli. Sebulan you beli berapa banyak perfume? Tapi aku setuju. Kan, aku dah cakap dia. Sebab memang mandi perfume pun. Dah agaknya perempuan dia akan zak macam tu lah. Tak, saya cakap ni pun sebenarnya. Apa experience saya tak cakap. Betul pedas lah. Pedas Pedas. Minum dulu. Okey. Yang ni Alik rasa semua orang buat lah. Pernah tak bila you berjanji, lepas tu you sebenarnya bau daripada bilik lagi. Tak atas katil lagi, tapi you cakap member you, aku on the way dah. Nak tanya tak? Pernah tak ada orang tak pernah guna benda ni? Mesti ada. Mesti semua orang pernah. You pernah kan? You pernah kan? Tak, okey. Ini you on the way orang Malaysia, maksudnya dia bukan 5 minit lagi nak sampai. Dia 1 jam. Itu standard orang Malaysia lah. Itu saya tak pernah. Oh ya? Tapi on the way tu masih lagi macam lambat-lambat sikit, tapi taklah sampai 1 jam. 30 minit tak adalah. 30 minit lah kan. Tapi itulah kalau korang dah berjanji tu tepati masa lah kan. Okey. Soalan seterusnya. Minum dulu. Okey, mana lebih senang jaga? Boyfriend ataupun kucing? Kucing Kenapa sebab boyfriend you perangai lagi teruk pada kucing ke apa? Sebab kucing tu kan dia macam baik, dia cute kan. Kalau you marah dia pun dia tengok je. Kalau dia balas you cakap ke apa ke, bukan you faham pun kan. And kalau you sedih ke apa ke, dia akan tahu datang dekat dengan you. So, I rasa jaga kucing lagi senang lah. Lapar, makan, toilet dia kita cuci, bawa jalan-jalan sekali-sekala, tak perlu pening kepala kan. So, macam human, dia macam banyak PL lah. Tapi bicep boyfriend you besar. Ya ke? Tak adalah, mungkin kawan lah masuk I lah. Kawan bicep you besar. Ya. Bila kalau nak mengadu je. Boleh lah. Macam tu lah. Boleh lah. Kan. Okey. Lompat banji ataupun berenang dengan jerung. Kalau diberi pilihan, you sanggup lompat banji ke ataupun yang berenang dengan jerung tu yang dalam sangkar tu? Lompat banji. Sebab kalau kenapa tak okey anak cakap, kenapa lompat banji? Kalau anything happen kan, sebelum jatuh ke air pengsan ke, tali putus ke apa ke, tak simpan, tak nampak lagi kan. At least orang nampak. Tapi kalau berenang dengan jerung, anything happen, tak ada siapa pun tahu. Okey. Berenang dengan jerung, kalau diberi pilihan, berenang dengan jerung ataupun putus cinta? Berenang dengan jerung atau putus cinta? Mana lagi you sanggup? Soalan susah. Putus cinta. Putus cinta? Aku rela putus cinta daripada berenang dengan jerung. Wow! Tapi orang kata lah, ini orang kata lah, tak tahulah kan. Orang kata putus cinta tu memang sakit. Tapi lagi sakit kalau dah putus, masih cinta. Wow. Very deep. Deep Deep, terasa. Mungkin experience you bercinta apa kan? Berapa lama you ambil masa untuk move on? Paling lama? Tak lama tau. Oh ya ke? Sebab I jenis yang macam biasalah orang hot kan. Tak. Petik ni 10 datang. Tak, bukan sebab tu. I sejenis yang penyabar, sangat penyabar. So kalau macam I would try my best like save whatever relationship and everything, try my very best. Tapi kalau macam suddenly I tiba-tiba menghilangkan diri, I don't talk to you, I tak respond apa benda, meaning I had enough. So macam okay bye. Lepas tu dah block. Next. Suka lelaki kaya ataupun lelaki handsome? Apa soalan ni? Kan?
Tak, kita improvise lah. Sebab rasanya macam seronok je tanya-tanya soalan macam ni lah. Dua-dua salah tau. Dua-dua salah, dua-dua susah tau. Dua-dua susah? Dua-dua pening. Tahu kenapa? Laki kaya, kalau dia baik, dia responsible, lepas tu macam dia bukannya kaki perempuan, then I would go lah. Okay, tapi kalau macam dia tu seorang yang naughty dan nakal, bye. Tak kuasa nak layan. Macam tu. Tapi kalau lelaki kaya? Lelaki kaya? Tak nak lah. Kalau kaya tu macam, alhamdulillah rezeki. Yang paling penting karakter. Karakter, hati budi tu paling penting. Kau rupa macam mana pun aku tak kisah. Perempuan kalau tanya macam ni, I terima you seadanya apa semua. Apa semua. Tapi mungkin sebab macam Nana pun pernah berkahwin apa semua kan. Satu benda I belajar dalam perkahwinan ni lah. Satu benda lah. Ujian untuk lelaki adalah bila isteri dia silap. Apa kau nak cakap? Ujian untuk isteri adalah bila lelaki dia jatuh miskin. Betul. Ujian untuk suami adalah bila dia kaya raya. Itu ujian untuk isteri lah. Betul. Itu saya setuju. Itu setuju kan? Setuju sangat. Tu 100%. Okey. Last kali. Soalan dia lah. Bila nak kahwin? Aku balik lah aku. Tak adalah, kita tengok yelah selalu workout dengan Ain je kan. Pergi taekwondo pun dengan Ain je, dengan kawan you je kan. Tak ada orang lain je apa semua. Bila nak kahwin lah? Bila nak masuk minang I? Itu je. Okey, korang faham je lah kan. Okey, kita akan kembali guys melepak dengan Nana Al-Halik. Dilepak je selepas ini. Jangan ke mana-mana sebab dia pun dah tak tahan pedas dah. So kita bagi ruang untuk dia. Tak apalah, tak habis pun tak apalah kan. Itulah, Halik pun dah kesian dah. Dah meleleh dah. Kita ingat dia menangis sebab makanan. Rupanya menangis sebab terkenang pengalaman lama. Orang kata luka lama berdarah kembali lah. Itu betul. Okey, selepas ini guys kita berat tiga. Dua-dua je nak. Its compelling design, its tailored technology, and its relevant innovation. And they combine to create a vehicle that will truly resonate on an emotional level. The new Range Rover Velar changes everything. Okey, selamat kembali para penonton ke rancangan Lepak Je. Rancangan talk show di mana kita bukan hanya berbual kosong je guys. Kita sebenarnya ada tadi luahan hati, ada hati ke hati, ada curhat semua, ada sikit-sikit gosip. Okey, bersama saya Ali Farhan ialah tetamu jemputan kita. Sekali lagi Ratu Fitness. Inilah dia Nana Al-Halik. Sebelum break tadi Nana baru je selesai dengan challenge mukbang sambil menjawab soalan-soalan hangat lah. Kali ni kita nak relax, kita nak chill, buat macam rumah sendiri apa semua. Kalau nak tidur pun tak apa, saya boleh ambilkan remote ke apa semua. Tapi sebelum tidur tu kita nak berbual dululah apa semua. Boleh Ana? Tapi hingga sekarang kau tak apa Okey, tak apa. Lagi. Tak apa, jangan risau. Dan sebelum kita mula, kepada penonton kita di rumah, jangan lupa sistem kami telah pun memilih 500 pemenang cabutan bertuah hari ini guys. Dan setiap pemenang cabutan bertuah ini akan menerima e-voucher Lazada bernilai RM50. Jadi jika anda sudah pun mendaftar di www.minggudigital.com.my, silalah periksa email anda pada jam ini juga untuk ketahui jika anda terpilih. Okey? Alright. Okay Nana, kita semua tahulah Nana ada orang kata salah seorang daripada jurulatih kesihatan setempat Okey.
Dan juga saya dengar cerita you dapat certification daripada Australian Strength Performance. Wow. Wow. Yeah, mate. Ya, mate. Terus tu Australian accent. Okey, dan juga kita kalau tengok background Nana Al-Halik ni kan, dia pernah mencarakan program-program kesihatan dekat TV juga. Betul. Salah satunya Kami Gang Fit. Kami Gang Fit Kami Gang Fit. Lepas tu kita ada home workout. Macam-macam lah. Macam-macam. Tapi tak, Ali nak tanya sekarang ni, yelah zaman PKP ni kan, kalau kita tengok sekarang kadang ada yang belajar yoga, ada belajar yang kelas PE apa semua digital kan. Memang Nana pun buat sekarang ada buat juga ke macam mana? Tak ada. Nana sekarang tengah fokus on something else, more towards entrepreneurship, business, belajar pasal business. Kita nak perbaiki knowledge kita, tambah knowledge kita. Lepas tu ada few things lah. All business side. Okay. So sekarang ni contoh macam Ali faham lah sebab dulu kita pun main gym juga benda ni. Tapi ada hari kita macam okay, mood down. Mungkin kadang-kadang ada orang yang jenis yang pergi gym sebab member. Sebab ada supporter kan. Betul. Semua kan. Macam Nana pula macam mana? You nak motivate hari you. Okay, hari ni aku kena senam. Esok pun aku kena senam. Everyday kot. Okay, senang je. The way I motivate myself macam ni. Biasanya kalau kita biasa dekat rumah kan, nak mandi tu mesti ada cermin besar. Di depan cermin. Tanpa... Tu hari-hari cakap kau gemuk macam tu. Bukan cakap kau gemuk macam tu. Kau gemuk pergi gym sekarang. Itu dimotivasi. Oh iya ke? Tak, benda tu kadang-kadang ada orang benda tu psikologi lah. Psikologi. So bila kita rasa down, okay aku nak kena lah. Sebab kalau kita dalam comfort zone, macam tu ya, lama-lama dia macam ni ya. One pack lah. So you macam mana motivate diri you? I motivate, I akan tengok kat cermin macam something I don't like, meaning benda tu akan reflect. Dan I tengok skin I juga. Sebab I jenis yang macam sangat sensitif. Kalau I makan gula terlebih ke, makan apa terlebih ke yang tak sihat ni, dia senang je react. Rashes lah, apalah. Jadi kalau bila I nampak benda tu, okay, Nana, stop slacking off, just get your butt and just do your workout. Okay. And healthy. Okay. Sekarang ni kan kalau kita tengokkan gym kan, kalau nak masuk gym pun nak kena apa, orang kata kena booking dulu apa semua kan. Yelah sebab tak semua orang boleh main redah je ikut SOP apa semua kan. So dari segi mungkin you one of the fitness orang kata entrepreneur ke fitness instructor ke apa ke, benda tu ganggu tak you punya periuk nasi lah? Okay, saya tak boleh bercerita pasal benda ni daripada pihak yang lain sebab I pun dah jarang mengajar. Tapi daripada kawan-kawan Nana apa benda semua memang everybody is struggling sebab tak boleh buka kan. Lepas tu yang boleh buka pun you kena ada certain people je yang boleh datang. Lepas tu sign up pun tak ada. Jadi it's a bit hard lah. Of course dia akan effects. Tapi yang I tahu tahun ni dan tahun depan kita akan go virtual. Virtual akan help. Tapi feeling dia tak sama sebab macam sebelah katil. Betul weh, lemau. Kadang-kadang aku nak cerita something. Apa dia? Yelah, sign up kelas dancing kan. Lain lah experience kan. Dancing macam dengan kawan-kawan semua. Rasa best lah sebab motivasi gelak-gelak kan. Ni tak. Lepas tu kan macam you letak kamera sendiri kat rumah, record diri sendiri. Dah macam kayu macam chopstick. Yelah. Chopstick Tak, menarik. dia okay. You mungkin setengah orang dekat luar sana kan. Kadang-kadang you tengok ada statistik yang bila work from home ada yang stres apa semua kan. You macam mana? You yelah kadang-kadang ada orang balik rumah je aku tak nak fikir pasal kerja. Tiba-tiba sekarang ni itulah tempat tidur, itulah tempat kerja you. You macam mana? You boleh handle tak those stress? Actually I suka duduk rumah. Something orang tak tahu, I suka sangat duduk rumah. I bukannya seorang yang macam suka keluar. Tapi of course ada stress. So bila kat rumah tu, I selalu buat meditasi. So meditasi. Meditation lah. Meditation. Yang kita ada buat breathing exercise also. You know, to help me calm down and feel better. Better. Dia punya English tu dah makin tiba keluar lah yang accent. Okay. Selain daripada itulah. Sekarang ni kalau macam Nana ni apa rahsia ni kurus ni? Mungkin itu sebenarnya soalan utama yang orang nak tanya lah kan. Apa rahsia kurus ni sebenarnya? Sebab daripada aku jumpa kau 8 tahun lepas, inilah saiz dia guys. Tak tipu, memang saiz kengga. Inilah dia, saiz dia. Yang berubah ini. Ini yang berubah. Kita panggil murah rezeki. Kita nak tahu happy tak happy lelaki tu. Dia tengok, especially yang dah kahwin tau. Lagi happy dia, lagi
Maksudnya lagi buncit, maksudnya dia tambah happy tambah 2 lah maksudnya. Tak boleh. Itu memang kau tak penyakit. Sensitif. Terus sensitif. Itu mak sensitif Saya tau. kurang. Tak, kita ni tak tahu tuan-tuan dan perempuan. So kita tanya, mungkin laki buncit tu mungkin dia pasang 2. Wow. Kita nak ni kan, manalah tahu ada Jangan satu berseluruh je kan. Okey, nak tanya dari segi rahsia lah tadi. Rahsia. Rahsia dia apa? Makan hati. Ui. Wai, kalau kau makan hati confirm kau akan kurus. Betul. Sebab orang kata bila dah hati ni sakit, perut ni lalu pun dah tak rasa. Tengok makanan pun tak luak. Betul. Rasa macam tak nak. Berapa lama makan hati ni? Oh, lama. Okey lah. Sebab Ali nak tanya juga pasal jodoh ni kan. Sebab you pun orang kata dah bujang apa semua kan. Bujang? Macam tadi kisah Levizo Omar pun dia pun baru bujang juga. Oh, ya ke? Dia pun mencari jugalah. Contoh pilihan hati you next ni mungkin you pilih yang fit juga ke, yang bicep besar ke, yang makan nasi lemak tadi bersama ke. Tak, kita cakap contoh. Contoh. Macam mana jejaka idaman you kan? Jejaka idaman senang je. You responsible. You tahu you punya tanggungjawab. Kaya tak kisah. Kaya miskin tak kisah. Handsome tak kisah. Yang penting kau tahu responsibility. Itu yang paling penting. Responsibility, you tak naughty. Itu je. Dah tua dah. Tak heran dah benda-benda yang macam external, yang macam petty like that. So maksudnya Nana tak suka hengki-pengki apa semua. Tak nak suka lah, pening lah kepala. Tapi sebab jaga kucing lagi senang. Okey, seterusnya lah. Okey, kalau Nana nak makan makanan malam ni bersama teman, apa yang Nana akan masak untuk dia? Kata untuk yang istimewa lah. Adakah you akan makan makanan diet yang you akan timbang kilo? Okey, babe, you kena makan ni, you nak hidup dengan I, you kena follow I. So kita timbang dulu berapa kilo kalori. Macam mana? Ke you ada cheat day? Kalau first day of course lah kita yang first dinner date lah. First dinner date of course kita makan yang sedap lah kan. Takkan macam terus healthy meal macam tiba-tiba mesti dia lari macam perempuan ni gila. So bila dah lama-lama tu kita akan macam okay, this is what I eat, you have to eat this. Macam tu lah. Okey, itu so maksudnya menu tu tak kisahlah bendanya, asalkan dia sweet lah bendanya kan. Asalkan dia appreciate. Betul. Lah kan, lebih kurang lah. Okey, dari segi tolong masak sekali pun boleh. Itu rasanya lagi bagus sebenarnya kan. Betul. Okey, selain daripada tu saya nak tanya, contoh you akan pilih teman lelaki based on berapa berat bench press dia buat ke apa? Mungkin 100 kilo ke 50 ke. Okey, you lepas ke okey bawa 20 barbell macam tak lepas je 20 kilo je okey. Badan dia proportionate. Gitu. Kalau kau boleh bench press 100,000 tan pun, tapi kaki kau macam kaki ayam. Mak tak lalu. Don't skip leg day. Don't skip leg day, okay? Dia mula-mula nampak dia scan dulu. Ya, betul. Itu dia. Bukan senang ya. Okey, bila dah sampai umur yang macam ni, dah mungkin dah berada di situasi sekarang ni, apa sebenarnya yang you inginkan daripada seorang lelaki? Soalan kau ni betul sebab dulu lah. mungkin macam dulu kita zaman dulu sekolah. Dulu buta. Kalau kita monyet dulu kita pilih nak yang handsome, nak yang bad boy sekolah ke apa kan. Okay, sekarang ni bila you dah masuk age ni, you rasa apa yang you nak daripada seorang lelaki? Ui, lama fikir ni. Macam panjang je list dia guys. Panjang list. Dua page pun tak habis. Okay, satu benda saya nak cakap perempuan ni perempuan ni untuk disayangi tetapi bukan untuk difahami lah. Itu yang penting. Perempuan ni complicated. I tahu kenapa. Sebab perempuan sendiri pun kadang-kadang tak faham diri dia. Ya, betul. Itu aku mengaku. Itu yang aku cakap. Perempuan ni hanya untuk disayangi, bukan untuk difahami. Itu aku setuju. Okey. Kita sebenarnya tak apalah, kita skip je lah soalan tu kan. Kan. Sebab rasanya macam tersedak juga dia nak jawab tu. Okey. Macam Malik cakap tadi, kita dah pilih 3 soalan daripada audiens bertuah lah yang akan menerima voucher Lazada. Soalan pertama, ini daripada soalan peminat Okay. Soalan daripada Rifan Ismail. Macam mana Nana jaga makanan time PKPB ni untuk kekasihan? Time PKPB ni I memang cheap sikit tu saya nak mengaku So jadi bila nak belanja tu memang saya akan
pentingkan makanan-makanan lokal. Jadi macam ulam pun ulam-ulam lokal. Kalau boleh, lepas tu macam kita nak beli makanan macam ayam ke ikan ke daging ke, tak perlu nak import-import. Kita support lokal je. Especially yang macam peniaga kecil ni, kita bantu sama kita lah. Jadi apa yang makan tu sangat simple. Kadang-kadang kat rumah grill. Kalau tang rasa nak macam makan fancy sikit, ayam masak kicap aja. Tak, kalau pakai ayam masak kicap mana nak kurus? Dia tanya macam mana kekalkan berat badan. Kau bagi ayam masak kicap. Ayam masak kicap dia dah 1000 kalori tu tak? Guys, sebenarnya inilah teknik fitness instructor. Dia suruh korang makan banyak. Lepas tu subscribe ke program fitness dia. Senang je. PKPP ni sangat senang. Pagi, you amalkan something yang simple. Minum air banyak. Yes, sebab air masak tu penting 7 kelas. Betul. Okey, minum air banyak. Ya, betul. Lepas tu jangan gatalkan tangan tu untuk order-order online. Sebab kadang-kadang kat rumah ni, bila dekat dengan dapur depan mata, ada je korang ulang-alik buka peti ais. Jadi jangan store anything ataupun simpan makanan-makanan yang naughty dalam peti ais. Jangan stock up order snack, biskut ke apa. Korang tinggalkan bila korang buka peti ais tu, tengok buah, sayur, ikan, ayam, tinggal nasi. Memang kau tak ada benda lain nak makan dah. Yes, itu yang paling penting lah. Lagi satu, jangan makan malam lah. Kita pula jadi fitness instructor. Orang lain tak boleh jadi penasihat. Yes. Sebab Alik PKPP 10 kilo turun. Yeay! Tak, PKP naik 10 kilo. Lepas tu macam Alik cakap, tengok cermin, aku gemuk. Terus pergi gym, turun 10 kilo. Itulah dia. Reverse psychology lah. Soalan seterusnya, soalan daripada Zati Farha. Sebagai perempuan, bagaimana kita perlu merancang masa depan dan menjadi seorang bijak kewangan? Sebagai seorang perempuan, aku kena ulang balik soalan ni. Bagaimana kita perlu merancang masa depan dan sebagai seorang perempuan, kita kena perlu independent. Itu Australian accent tuan. Maafkan dia baru datang Malaysia. Kita kena independent, kita kena pandai cari duit sendiri. Jadi sekarang ni kita kena merancang, kita kena banyak diversify. Okey, tak perlu simpan you punya duit tu dekat satu tempat. You kena pandai invest, tapi invest tu kena buat pilihan yang bijak. Jangan tertipu dengan benda-benda yang cepat kaya ke, skim apa bisnes yang you tak faham, jangan get involved. Okay, you have to really understand in and out about business, about people you are doing work with. Lagi kena faham betul-betul. Lepas tu you kena ada someone yang boleh nasihatkan you yang you boleh terima. Ya, betul. Lagi satu, kalau yang dah berkahwin tu, duit bini simpan-simpan, takut suami pinjam. Betul. Aku setuju. Tak, aku dah biasa kena dah. Duit isteri, duit suami, duit isteri juga. Betul. Itulah dia kan. Itu saya setuju. Itulah dan kan. perempuan-perempuan anda semua di rumah, wanita-wanita perempuan, wanita-wanita di luar sana, anda semua kena pandai sorok duit anda. Sorok ni, emas ni apa semua ni kan. Dia sorok. Kena pandai sorok. Kalau tidak nanti kena cagar nanti. Okey, soalan seterusnya daripada Emma Aisyah. Macam mana Nana menahan nafsu untuk berbelanja benda-benda yang tak penting ni? Orang kata shopaholic ni lah, sebab orang kata perempuan ni kan pantang lihat sale macam baru-baru ni 11-11. Nanti upcoming 12-12. Confirmnya. Okey. To be honest, Nana memang aku seorang yang suka shopping. I jarang sangat shopping. Kalau macam setahun tu, I boleh kira one or twice. Tipu. Sumpah aku tak tipu. Tengok barang rasanya not one or twice tu. One or two. Ini recycle. Ni recycle. Dia banyak yang lama-lama lah, macam vintage punya kan. Jadi sejujurnya I jarang shopping. Jadi apa I buat, setiap bulan I akan masukkan duit kata cukup-cukup yang untuk I boleh pakai untuk bulan tu. Contohlah macam I sendiri, I akan masukkan katalah RM2,000. Itulah duit untuk belanja, makan, minum apa benda semua. So I have to work on it. Betul. Yang lain tu simpan. Okey, satu lagi tips, carilah lelaki kaya kan. Kenapa cari lelaki kaya? Dia ni memang kita akan menabung apa semua kan. Betul. Tapi baby nak iPhone, nak smartphone 12 lah apalah. I tak pernah minta. Ya Betul. No. Kita jujur tau. Jujur lah sangat. Okey, jadi terima kasih kepada mereka yang menghantar soalan anda kepada tetamu kita. Soalan di bilik tadi bakal menerima hadiah e-voucher bernilai RM150 daripada Lazada guys. Jadi wakil kami akan menghubungi anda melalui DM sekejap lagi. Kalau tak dapat macam Alik cakap tadi, DM ni. DM saya. Bukan kaya. Okay. Ada je lagi kaya kita. Tak ada gurau-gurau je lah ya. Tadi kepada korang semua,
Orang kata jangan ambil serius. Kita ni sembang-sembang, kita share tips. Santai lah. Santai lah kan. Orang kata kalau tak ada, orang kata simbah api tu sikit tak meriah. Betul. Setuju. Sebab saya batu api. Ikhlas je. Okey, rancangan lepak je yang dibawakan khas sempena Minggu Saham Digital PNB ni. Jom celik tentang kewangan kita dan hashtag labur bersama dan juga MIDF Berhad. MIDF Berhad ni klik dengan bijak, sertai permainan atas talian MIDF ni. Layari microsite MIDF sekarang dan rebut peluang untuk memenangi pelbagai hadiah menarik seperti macam saya cakap tadi, iPad Pro, Bose headphone dan banyak lagi guys. Okey? Jadi para penonton, walaupun semua rancangan Minggu Saham Digital adalah live ataupun secara langsung, jangan bimbang kalau anda terlepas episod ini atau mana-mana episod yang lepas, sebab anda boleh putar balik semula, lihat ulang-ulang replay episod kegemaran anda di laman Facebook ataupun YouTube Minggu Saham Digital. Alright, kita jumpa lagi. Terima kasih banyak Nana Al-Alif kerana sudi lepak bersama dengan Alif ni. Aku sebenarnya tak berhenti membebel ni sebenarnya. Ya, tak cukup rapat aku. Ya betul. Lepas ni aku akan membebel dengan seorang lagi host. Seperti Masin tu. Dia tu pun payment mahal juga. Ya betul. Jadi kita jumpa lagi dalam episod lepak je seterusnya pada 19 November 2020 jam 8.30 malam hingga 9.30 malam bersama tetamu istimewa. Kita ada Afiq Syazwan, kita ada Remy Ishak. Jumpa lepak je bersama malam esok guys. Assalamualaikum. Bye-bye. Nana Al-Halik. Bye. Panjang lah. Yeah, bersama dengan saya Jigi dan juga sibuk lah kat sini. Okay, kita nak cerita sikit pasal hari ni apa yang kita dah sama-sama share dengan korang semua. Kita ada masak macam mak. Kita ada lepak je dengan Fikri Ibrahim dengan Nana Al-Halik. Untunglah. Untung Bim. Jangan untung sangat. Kau sambil-sambil kau Kau pandai trik aku Kau untunglah aku pun. Jangan. Aku kat sini dah habis control chess macam ni dah. Oi. Aku tunggu. Tapi sebenarnya Jigi pun dia pernah try nak masuk ni juga. Apa orang kata ni abang jago kata kan competition ni kan. Ya ke? Itu pakai spender ketat tu? Tak, longgar dah longgar. Okey guys, kalau anda semua para penonton di rumah mengembari rancangan lepak je tadi, jangan lupa untuk saksikan episod kedua esok waktu yang sama dari 8.30 malam hingga 9.30 malam. Kita orang pun tak sabar sebenarnya. Ya betul. Okey. Dan esok juga kita ada rancangan-rancangan yang tak kurang menariknya. Jom kita lihat apa yang disediakan esok untuk anda. Dan yang paling cun esok kita ada Minggu Saham Digital ni. Kalau anda tengah tengok di Facebook ataupun YouTube, boleh rewind untuk tengok mana tahu terlepas info keuangan ke, ataupun mungkin ada masterclass ke, anda boleh rewind balik je program yang korang terlepas tadi kan. Sementara live streaming ni masih live lagi untuk hari ini sahaja. Tapi ingat, anda juga boleh ulang tayang balik mana-mana program yang ingin anda tengok pada bila-bila masa setiap hari. Hanya terus ke video kami di YouTube dan juga Facebook. Masin! Mungkin Alif ada benda nak share juga. Mungkin lah. Tak. Saya rasa macam masuk Marjal Omega. Kena undi kan? Mungkin Alif ada benda nak share. Okey. Esok merupakan acara penuh gemilang upacara perasmian Minggu Saham Digital guys. Tetapi ini bukan upacara perasmian yang biasa. Yang ni kau balas dendam kau balas dendam. Okey, ini perasmian yang luar biasa guys dengan penggunaan reality berperantara ataupun augmented reality AR. Teknologi yang cukup menarik guys. Majlis ini akan dirasmikan oleh Yang Berhormat Senator Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, iaitu Menteri Kewangan Malaysia yang berbahagia Tan Sri Dr. Zeti Aziz, Pengerusi Kumpulan PNB, dan juga Encik Ahmad Zulkarnain On, Presiden dan juga Ketua Eksekutif Kumpulan PGCE Permodalan Nasional Berhad pada jam 3 petang hingga 4.30 petang. Saudara-saudari dijemput hadir untuk memeriahkan acara maya ini. Cara kau cakap saudara-saudari tu macam saudara-saudari cikgu. Itu TikTok. Okey. Yang penting semuanya menarik untuk anda esok dan juga selama 7 hari ini kita akan sajikan anda dengan pelbagai yang lagi awesome. Selain itu, anda juga boleh tonton inilah rancangan Betul ke Dok. Di mana kita akan uji dan cabar mitos di luar sana bersama pakar perubatan untuk kita ketahui sama ada ianya benar ataupun tidak. Program ini dihostkan oleh dua farma biotech Berhad dan akan disiarkan petang esok. Lepas tu kemudian sebenarnya ada lagi ni nak curi.
Kia ni aku nak cerita. Cerita. Okey, kemudian ikuti kami dalam rancangan Selesa bersama host selebriti awal Syari. Wow. Dibawakan oleh SP Setia dan juga Saham Derby Property. Program ini akan membawa anda ke ruang-ruang #Selesa. Yang menjadikan kediaman-kediaman bagai mahligai syurga duniawi. Okey. Ini semua dunia. Jangan jawab, aku nak explain dekat diorang, okey? Minggu Saham Digital dibawakan khas kepada anda oleh Permodalan Nasional Berhad. Acara live ini akan disiarkan di Facebook dan YouTube. Anda boleh cari @Minggu Saham Digital dari jam 12.30 hari hingga 10.30 malam setiap hari dari 18 November hingga ke 24 November 2020. Dan jangan lupa untuk berkongsi semua post maklumat tentang Minggu Saham Digital dengan menyertakan #labor bersama atau orang kata tanda pagar lah. Ya, betul. Dalam semua posting anda di media sosial. Jangan lupa esok kita jumpa lagi. Dan last. Ya, biasa orang buat pick up line. Malam ni aku nak bagi kau reject line. Oi, dia nak main reject line. Okey, last. Sebelum kita cakap bye-bye ya. Okey. Apa beza alif dengan tisu? Alif dengan tisu. Ha. Apa dia? Bezanya dua-dua pakai buah. Aku masih berdendam kau lepak dengan Nana. Tapi tak apa. Kejap. Oh, Aku nak balas. Okey. Okey, cepat aku tunggu. Apa beza awak dengan Macau scam? Tak tahu. Dua-dua kuat menipu. Okey guys, kita jumpa lagi esok. Bye guys. Okey, Assalamualaikum. Gurau. Jana. Hai Ayah. Ayah nak cakap sikit ni. Jana dah lambat ni. Kita jumpa nanti Bye. Ni je lah. Jaga diri baik-baik ya. Okey. Bertahun kita kumpul harta, tapi tak sampai ke orang yang kita sayang. Rugi sangat. Ya, saya faham tu. Betul lah orang kata, dia umpama mengumpul air di dalam bekas yang berlubang. Betul tak? Betul tu Cik Zul. Sia je kan? Sangat sia. Sebenarnya Cik Zul, ramai tak tahu sekarang ni proses dah mudah. Tanda tangan sekarang dan masa nak buat tuntutan nanti. Lepas tu, terus masuk ke akaun waris. Oh ya? Tapi itulah, dah dapatkan tanda tangan anak tu. Kadang-kadang jenuh dia buatnya. Satu lagi Cik Zul. Hibah ni boleh diberikan sehingga 10 orang penerima. Paling penting, pelaburan ni masih lagi hak milik Encik Zul dan hanya akan dipindah milik selepas Encik Zul tiada. Bagus tu. Betul tu Cik Zul. Terima kasih. Baik Cik Zul. Saya minta diri dulu. Baik. Walaupun Jana semakin sibuk, aku tetap bangga sebab dia seorang yang kuat berusaha. Aku kena cari jalan ni. Macam mana nak dapatkan perhatian dia? Jana? Ya? Meh, sarapan dulu. Tak apalah, Jana dah lambat lah. Tak apa, nanti Jana makan kat kolej je. Bye, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Jannah tu makin lama makin padat jadual dia. Kesian sih tengok dia. Ayah mana yang sanggup tengok anak isteri susah. Penat lelah ayah kumpul semua ni hanya untuk Jannah dan Mama. Ayah nak jaga Jannah dan Mama sampai bila-bila. Jadi ayah perlukan tanda tangan Jannah. Bertahun kumpul harta kalau tak sampai kepada orang tersayang, rugi kan? Umpama mengumpul air di dalam bekas yang berlubang. Sia-sia saja kan? Semoga apa yang aku tinggalkan nanti dapat memudahkan hidup dia. Hibahkan pelaburan anda kepada yang tersayang. Mudahkan mereka membuat tuntutan selepas ketiadaan anda. Daftar sekarang di cawangan ASNB yang berdekatan.
Jana kagum dengan ayah. Ayah memang teliti kalau buat perancangan. Nak-nak pula yang melibatkan masa depan kami. Bukannya tak nak fikir pasal masa depan. Cuma sibuk dengan hal-hal kolej ni. Jana? Meh, sarapan dulu. Tak apalah, Jana dah lambat lah. Tak apa, nanti Jana makan kat kolej je. Bye, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayah mana yang sanggup tengok anak isteri susah? Penat lelah ayah kumpul semua ni hanya untuk Jana dan Mama. Ayah nak jaga Jana dan Mama sampai bila-bila. Jadi, ayah perlukan tanda tangan Jana. Jana? Hai Ayah. Ayah nak cakap sikit ni. Jana dah lambat ni. Nanti kita jumpa Yelah. Bye Ayah. Bye-bye jalan Ayah memang sangat sayangkan kami dan sentiasa pandang jauh ke depan. Walaupun ayah dah tiada, ayah sedarkan Jana penting untuk meneruskan warisannya. Bertahun kumpul harta tapi tak sampai kepada yang tersayang. Dia macam ayah Cik Jana pernah beritahu saya. Umpama mengumpul Air di dalam bekas yang berlubang. Ya, betul tu. Sia-sia je. Dia sebenarnya ramai yang tak tahu. Proses sekarang dah semakin mudah. Cuma tanda tangan sekarang dan masa nak buat tuntutan nanti. Lepas tu terus masuk ke akaun waris. Dan satu lagi. Pelaburan ni boleh dihibahkan sehingga 10 orang penerima. InsyaAllah, saya akan pastikan warisan ini diteruskan. Hibahkan pelaburan anda kepada yang tersayang. Mudahkan mereka membuat tuntutan selepas ketiadaan anda. Daftar sekarang di cawangan ASNB yang berdekatan.